BuzzPop hari ini kita bakal membedah dan membincangkan 5 trailer terhangat daripada San Diego Comic Con hujung minggu lepas. Para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada BuzzPopTV, Kaki Kritik kita, Munif Malek. What's up bro, how you doing man? What's up, doing fine. Let's go. Oh, Zofi. Seterusnya Kaki Screenbite kita, Nazher. What's up bro, how you doing man? Hey, sup. It's been a while. How do you guys doing? Ayo, Fine, kita matching lah malam ni. Matching lah. Oh yeah. Aku tengah tunggu kau dapat banyak orang. Aku nak beli lagi baju ni. I need to buy this more. Tengok nanti 2023 ke macam mana. Amin. InsyaAllah. Alright, seterusnya adalah kaki komik kita, Duan Yakuza. What's up bro? Guns. Lots of guns. Itu bukan filter lag kan? Guns. Ha? Aku harap bukan filter lag sebab kau memang nampak lag. Connection kau macam laggy sikit. Ya, kau punya kualiti video kau macam Memang lagi. Memang lagi. Apa t-shirt kau macam ada orang tengah pegang titik kau? Itu Wolverine kan? Wolverine. Macam orang Wolverine. Wolverine. Okay. Aku ingatkan macam ada orang tengah. Support. Alright guys, jokes aside, jom kita mulakan perbincangan SDCC 2022 kita malam ini dengan trailer menarik kita yang pertama. Alright, jadi trailer menarik kita yang pertama adalah John Wick 4. Satu trailer yang kita tak expect langsung, pasal sebenarnya panel tu tentang directors on directing, iaitu bersama pengarah John Wick 4 iaitu Chad Stahelski. Tapi tiba-tiba Keanu Reeves turun padang, lepas tu cakap I have something special for you guys. So 7,000 fans di SDCC pecah otak bila tiba-tiba nampak trailer ni. So Nazher, jom kita tonton. Aku rasa kau dah load up dah. Aku akan edit to the screen. Alright guys, jom. Let's go. Have you given any thought to where this ends? Wow, Hiroyuki Sanada. You know this. Winston. No one, Dari itu. not even you, Wow. killed everyone. Gila tu. Gila. Lawan pistol dengan pedang ke? The king is here. Aku ingat Donnie kan yang duk pukul benda kayu tu. Tu kan. Gila babi tu action dia kali ni. Oh, sialah. Kesian Mamat yang jadi aktor yang kena lempang macam ni. Berkali-kali. Gila tu. Damn. A very damn trailer. Alright guys, so segmen pertama ni kita ada 3 soalan untuk setiap panelis. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah reaksi satu ayat anda terhadap trailer John Wick 4 ini? Dan what is your favourite action beat so far? So silakan Munif. Okay, so let's see. Reaksi satu ayat simple lah. Donnie Yen. That's it. Sebab as we all know, any movies he acts in, Hollywood ones, even the ones where he does back home, semuanya memang at the very least will have very epic fight scenes. So you can be guaranteed of that lah. And then you involve him dengan John Wick pula, so you know there's no false advertising here. You're gonna open up a can of kick-ass. That's what's gonna happen. And so I look forward to this movie because of what I would call the mazhab Top Gun. You know, you have likable, attractive people doing badass things, and you know, sometimes you go to the cinema, that's all the shit you want to see. Kan? Paling penting bro, paling penting no agenda. No fucking agenda. Kan? Nothing.
So yeah, so a big fan of Donnie Yen, but I don't know if this is an issue kata on Donnie Yen personally lah. Tapi I know that when he was cast as Chirrut in Star Wars, I remember reading an article where he was kind of peeved that he keeps getting typecast as the fighty Asian in all shows that he's in, like even in a, dia ingat macam masuk Star Wars, like alien show, alien soap opera, and then I'm still the Asian fighty guy. So, but But to be honest, dia dalam role tu memang aku cakap role paling best lah. Betul, It's like that's the totally thing. memang sangat apa ni eye catcher lah, sebab he's blind, he's believe in the force. That tunjuk okay, the force doesn't choose either you are have a sight or you are disabled. As long as you believe in the force, you can do any shit you want. Macam, dude, this is a very sensitive good guy lah. Not a Jedi but force sensitive guy. So it's really unique. I like that. But like I said, the fans love that. But it's him. He I guess he wants to diversify what he can do as an actor lah. But by him, willingly joining the cast of John Wick 4, and I mean, there's no false advertising there. Like I said, you know what the show is all about. Just all-out action-packed. So I hope that, because I'm a big fan of Donnie, but I hope that he finally has embraces the fact that, you know what, I'm a badass martial arts action star. So if I get niche and typecast pun, it's something. It's because of my abilities anyway. It's a recognition of what I do, and martial arts wise, currently he is the best in the world at what he does. So for his sake lah, because I'm a big fan, I hope he embraces that this is him at his best. So it's okay if he keeps getting casted in these roles. On the action bits that I'm kind of interested in, looking at the trailer, and there's a lot. But I like that point blank range gunfight. I want to see how will that play out. How will that get resolved, and what's the exchange, So it's like gun fu, yeah, exactly. So I am really looking forward to that. I'm really looking forward to that. I don't know, maybe it's because of video game influence juga. I like how when there's a melee kind of fight going on, but there's firearms involved in that close range melee, it always makes for something really visually exciting, exhilarating, suspenseful, and you know what? I'm really looking forward to the show. That's it. Go Donnie Yen. Nice. Alright, seterusnya soalan kedua adalah untuk Duan. Di antara penampilan cameo oleh pelakon Donnie Yen yang sebagai Ip Man dan Hiroyuki Sanada yang kita dah tahu berlakon sebagai Scorpion, serta Bill Skarsgård yang juga terkenal sebagai Pennywise. Siapakah edition terbaru kepada John Wick lore yang anda paling tak sabar nak lihat beraksi on screen nanti? So silakan. Di antara tiga tu lah. Antara tiga watak baru ni lah. Confirm lah, semua favourite. Semua orang Donnie Yen lah. Tak ada orang lain lah. Cuma Donnie Yen tu macam orang kata perfect combination untuk cerita action. Bila kau masukkan Hiroyuki Sanada pun okay, not bad. Dia pun pandai main pedang semua kan, katana kan. Tapi Bill Skarsgård tu aku macam pelik sikit. Sebab dia macam out of nowhere. Dia kan tak pernah berlakon cerita action. Paling kuat cerita hantu kan. So lepas tu dia kurus tau. Dia tu kurus. So macam dia boleh bergaduh ke kan. Macam tu lah. Tapi kemungkinan kalau kau tengok kat trailer tu, dia walaupun dia kurus, tapi dia macam slick lah. Dia macam seorang kurus yang macam still tough lah. Cuma kau tak nampak lagi dia hand to hand combat. Dia bukan assassin lah bro. Aku rasa dia represent the high table. The boss lah. Dia high table lah. Dia macam yang tolong bercakap untuk high table. Dia high table yang boss atas tu lah. Macam perempuan masa John Wick 3 yang rambut pendek berpoyo tu kan. Bukan gaduh pun. Sembang je lebih kan. Mungkin dia tu lah role dia. Dia macam just dapat ganti lah. Dia macam tukang judicator untuk high table. So this one I think we're gonna get more action lah actually, for sure. More bloody action lah for sure. Tapi kat dalam trailer kau nampak Bill Skarsgård tu macam
ada interact physically lah. Macam dia pun tak ada macam perempuan tu, dia macam borak ke. So aku rasa dia pun ada scene action jugalah kot, hopefully lah. Tapi memang semua orang nak tengok showdown between Keanu the King dengan Donnie Yen lah kan. Sebab Donnie Yen ni dia berlakon jadi jahat beberapa kali je dalam Blade, tapi jadi bodoh lah dalam Blade nombor tu memang bodoh gila lah. Watak sampah mati. Dan tu dia tak top lagi kat Hollywood lah. Lepas tu dia ada berlakon lagi jadi jahat sekali, jadi beberapa kali tak banyak lah. So dia kebanyakan jadi hero. So aku kalau boleh tengok dia biar dia jahat all the way. Tak payah di at the end jadi gang lah apalah. Tapi itulah, sebab dia favourite, kemungkinan director nak pakai dia lagi, mana tahu. Kemungkinan akan jadi baik jugalah, macam mana yang Yuri Hai dengan Cecik Rahman kan. Tengok gaya macam diorang akan macam tu dia baik. Aku rasa macam tu, serius. Sama. Sebab kalau dia jadi baik, dia ada dah installment, the next installment nombor 5. So dia dapat tarik lagi fan Donnie Yen tau. Sebab Donnie Yen punya fan kau tak payah cakap lah, satu Hong Kong, satu Asia Tenggara, semua suka dia kan. Sebab semua orang suka Ip Man kan. So good for business. Tapi tengoklah, hopefully ya, macam mana pun memang kita nak tengok showdown lah between those two lah. Sebab walaupun Keanu berat sikit kan, sebab dia dah tua, tapi dia masih lagi lasak lah. Hopefully nanti gaduh Fu tu memang power lah. Sebab macam mana cakap, John Wick ni memang dah letak satu benchmark yang sangat tinggi tau dekat dalam action movie. Sebab dulu orang macam puas tak go all out. Bila John Wick ni memang dia go all out, dia buat benda-benda baru. So masa kau panggil Donnie Yen pula, Donnie Yen kau tahu lah kalau dia gaduh dalam flashpoint macam mana kan. Habis tu kaki naik apa semua, ada MMA. Lepas tu kalau dekat dalam Dragon Tergigit pun siapa dia tengok pun nampak dia power lah, dia power. So kita nak tengok John Wick gaduh dengan Donnie Yen macam mana kan. Memang tu je lah. Tolonglah jangan bunuh Donnie Yen, tolonglah. Dah lah Mama dia buta tu dalam filem ni. Mama dia buta tu. Buta lagi? Oh kena buta lagi. Buta lagi betul tahu betul. Tak Buta tahu lah. Kita tengok dia mata pakai hati tu. spray hitam tu, kita orang buat spekulasi je lah yang dia buta. Tak tahu. Alright, so soalan terakhir untuk segmen ini adalah untuk Nazher. Apakah harapan anda terhadap perang besar di antara John Wick dan The Bowery King versus The High Table versus The Continental nanti? Adakah franchise ini bakal berakhir dengan John Wick 4 ataupun kau rasa akan ada John Wick 5 lah sampai ke John Wick 10 lah macam Fast and Furious tu? First of all, bila aku tengok trailer satu jaya aku, Baba Yaga. Ya, Baba Yaga is back. And satu benda yang aku impress dengan John Wick ni, the world building itself was power actually. Dia world building tu halus tau. Maknanya dia tak perlu kau nak introduce this high group of people that control the organization. They just through the conversation. That's the beauty of it. And aku ada baca tau actually untuk screenplay ni, direct Allstar if I'm not mistaken, ataupun seorang writer tu, dia ada cakap harapan dia nak buat sampai 5 filem ni sebenarnya. Oh. So okay. I hoping this is not the last, sebab kalau kau tengok dari title card tu pun John Wick punya wording tu macam senja punya nampak macam the sun is setting. Yeah, so this can be the end, but I'm thinking they're going to have the 5th movie and also spin-off diorang dah announce yang diorang akan ada spin-off 2 TV series ya. Satu adalah The Ballerina, lagi satu adalah The Continental. The Continental kisah Winston masa muda tersilap aku kan. Yeah. Itu aku nak tengok sebab Winston dia kata aku dah 40 tahun serve The Continental. So I wonder 40 tahun apa yang dia nampak sebenarnya, sebab dalam John Wick 1 and 2 you can see how powerful this manager is. And also even kalau kau tengok dalam John Wick 2 dekat Rome pun, Julio pun memang a really powerful guy. So I wonder how far powerful was the manager of the hotel itself, sebab they have this kind of high integrity serve under the high table. I won't say this is the last lah, probably going to be the 5th one. And also aku nak tahu
how vast the power of the Bolleri, sebab the king is back weh, seven slides pun dia masih hidup. So aku nak tengok how powerful was the power, the bird around the street, sebab dia kata aku dengar macam-macam, aku nampak macam-macam. So of course dalam the fourth movie is going to show I have this, I have ear all over my place. So of course we're going to see a lot of John Wick and the King working together macam mana The Matrix balik time Neo and the Morpheus. Yeah, Throwback. Callback gila-gila babe. Sumpah throwback gila-gila. And also aku tengok bila sekagat kau ada apa Hiroyuki Sanada. Aku actually rooting for Hiroyuki Sanada. Aku nak tahu apa dia punya role sebab this time John Wick goes Paris way. Kalau dia pergi Paris, dia pergi Tokyo, dia pergi Berlin. There's like 3 different locations dalam filem ni. Three different location, 3 different continent, part of the world actually. Yeah man, it's gonna be awesome. So it's going to be awesome. You can see a lot of different of hotel, of management itself. So untuk 1, 2, 3 kita dah tengok dekat Rome dengan New York. Rome, New York and Casablanca, Morocco punya. So kita dah tengok belah Middle Eastern. So we're going to see part of Asia, part of European, part of the Paris and German. It's going to get awesome, man. It's going to get awesome. Going to see Nanti datang Sheraton lah pula. Sheraton ya. Barang Sheraton datang Seri Malaysia lah. Datang Seri Malaysia baru ada silat je. Alright guys, so kita ada 6 komen menarik untuk segmen ini. Pertama daripada Muhammad Hazim yang bertanya, apakah pendapat panelis kalau Yayan Ruhian dan Cecep Ali Rahman kembali dalam John Wick 4? I think it'll be awesome. Tapi aku nantikan dia orang kembali dalam 5 lah. Aku rasa kalau kau ada Cecep dengan Yayan kan, tak ada sebab kau akan sorok dia orang daripada trailer. Dia orang mesti ada dalam trailer. So pasal dia orang tak ada dalam trailer, I think they will be coming in John Wick 5. But I hope if they are coming back, then macam as awesome as they are, we already saw what they can do. So they need like some kind of good writing and bring something new to the table lah kan. So if they could do that, then why not? Why not? I think kalau they are ending with 5, John Wick will need all the help he can get. So dia orang akan jadi macam John Wick Avengers. Dia akan panggil Yayan, Cecep, Donnie Yen. Dia macam panggil semua lah. Scott Adkins, kau turun padang sekarang. Scott Adkins, jom kita lempar semua orang. JWU, John Wick Universe. Force and Allies. It's going to be the Infinity War ataupun Endgame for John Wick Universe kan. Alright, seterusnya Faris Ikhwan bertanya ya, bukan dalam ni ada Scott Adkins ke? Yes, Scott Adkins ada dalam filem ini, tapi aku rasa dia punya star power tu tak cukup besar untuk masuk dalam the first teaser trailer. Maybe kita ada banyak lagi trailer nak sampai 24 Mac ni. Mesti kita ada Super Bowl trailer, Christmas trailer, and maybe Halloween trailer. So nantikanlah trailer masa-masa pesta-pesta ni dia orang keluar trailer. Trailer 3, final trailer banyaklah dia risau. Banyaklah, don't worry. Seterusnya ada orang tanya Yuri Boyka, so far Yuri Boyka tidak dilistkan di dalam casting untuk filem ini. So aku tak sure dia ada ke tidak. Seterusnya Muhammad Yasir bertanya soalan sarkastik, kenapa John Wick tak ada unsur LGBT dan feminism? Because it's a simple action movie bro. Kita bayar tiket nak tengok 2 jam John Wick melempang orang. Kita tak perlukan agenda. Tiba-tiba high table semua lesbian apa, tak nak. Sebab buat macam Top Gun Maverick tu. Kau nak dapat 1 bilion, kau tak payah agenda bro. Kau tak payah agenda simple. Just as a group of kau ada senior mentor coach, kau ada group of rookie pilot. That's it. Itu je. Senang. Yeah man. Lagipun John Wick pun has traditionally ada badass women in the show like Halle Berry tu. They don't need to you know. Halle Berry kau tanya empowerment ada je without kau tulis karakter yang bagus, follow the flow of the story. Aku boleh buat macam ni je lah. Macam tu kan.
Alright, seterusnya Fufu bertanya, tengok trailer Donian nampaknya macam hotel Jepun. Agak-agak Hiroyuki Sanada bos Continental Tokyo ke? I think Okay, so. so sebenarnya watak Donian ni, he will be playing an old friend of John Wick. Maksudnya dia assassin juga, and the two of them share many of the same enemies. So maybe John Wick pergi jumpa Donian tu nak minta tolong lah. Walaupun nampak diorang macam berlawan, pisau dengan Recruit. pistol, maybe dia nak recruit lah. Aku kalahkan kau, kau join aku, something like that aku. Betul. John Wick Tak- ni punya takkanlah fans nak semua recruit. kenal dia. Takkan nak rekrut tengok muka weh. Nak rekrut tengok muka. Betul kan? Dia kena lah, macam cuba lawan dulu kan. Alright, soalan terakhir tu segmen ni, Faris Ikhwan bertanya, the ballerina cast Ana de Armas, betul ke? Aduh. Yes. The ballerina is a story that will follow a female assassin dalam dunia John Wick ni, dimainkan oleh Ana de Armas, who is out for Nice. revenge against the people who killed her family. So ballerina ni berkaitan dengan group yang John Wick join dulu. Is it a Slavic group? I can't remember. Ya, Slavic Gangsters kan? Yeah. Slavic gangster. So ballerina ni yang Angelica Houston ajar tu lah, something like that lah. So it's a spin-off yang hopefully will become its own franchise lah. So I think most likely untuk ballerina kita akan nampak lagi banyak backstory origin where Jardani come from actually. Yes, kita akan belajar tentang legacy dan juga mitologi Jardani legacy. dengan lebih lanjut. Tadi aku dah terbaca ada orang komen John Wick 5 ada mat kilau. Kalau John Wick 5 ada mat kilau, nanti kamera shaky lah. Nanti kamera shaky. Tak nampak orang gaduh. Tak nampak orang gaduh. Tak best. Okay, soalan bonus. Keanu Reeves punya komik Berserker. Bukan Netflix beli dia punya copyright ke? Yes. Apa jadi dia akan buat filem ke series? Dia akan buat filem dan series. So dia akan buat jadi komik, filem dan series. Dia orang had their own panel. Dia buat animation kan? Dia ada animation series kan? Yes. Animation series. So dia akan ada live action filem, lepas tu dia ada animated series di Netflix, and then dia ada series komik juga. So that is a new franchise yang Keanu Reeves sendiri bina from the ground up. So basically dia pelakon, dia voice actor, semua dia buat. Mesti lah bro. Komik pun dia buat. Nanti Game bila kau pun dia dah buat. tua, bila kau dah tak boleh buat gaduh-gaduh ni, kau hidup atas IP ni lah bro. Kau buat IP ya. bro. Keanu pandai. Voice acting ada. Pandai. Dia Betul. pandai bro. Dia Alright pandai. guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke trailer menarik kita yang kedua. Alright, segmen kedua kita adalah tentang Black Adam. So nampaknya Nazir dah load the clip. So aku akan edit to the stream. Alright bro, whenever you're ready. Let's go. If you smell. My powers are not a gift, Wow. but a curse. Dia punya mitologi tu Born out of rage. nampak lain lah daripada DCU yang lain. I watch anything with The Rock in it. Yeah man. You believe you are not worthy. Dr. Fate. Cantik ke kostum. Cantik gila tu. Dalam komik aku tak minat sangat Dr. Fate ni. Tapi tengok yang filem ni macam fuck. Ya, nampak style pula suit dia. Style gila. Duit banyak, okey lah. Cuba duit sikit. Jadi apa? CW lah. Jadi CW lah kan. Jadi tu Jupiter Legacy punya suit. Cibai lah Jupiter Legacy. Oh ni Hawkman kena lempang ni best ya. Ambil. Dia tak ada stinger joke at the end tau. Aku harapkan ada stinger joke tapi tak ada. Yang first trailer tu macam ada kan. Dia macam buat lawak. Ya, first trailer ada joke at the end. Ini macam tu je. Alright guys, so dalam segmen ni kita ada 3 soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah reaksi satu ayat anda terhadap trailer ini yang menonjolkan misi Justice Society of America trying to redeem anti-hero Black Adam daripada menjadi villain? So silakan Munif. Okay, so there's two halves lah. What I feel when watching this trailer. Number one, aku dah sebut tadi lah that I will watch anything with The Rock in it, and I'm not gonna lie, this looks fun. This looks interesting. This looks like
like a typical perfect summer movie lah, like superheroes flying, things exploding, and looks like really nice visual effects. I like how his lightning tu memang nampak powerful lah, like not like a joke gitu kan. However, on the other hand, just speculation or minor concern based on a case study lah, which is as we know, Batman versus Superman dulu, I think that suffered from the fact that it had too many characters too soon in the cinematic universe that was just starting. Kalau kau recall, that was the introduction to freaking Batman kan sepatutnya, and it was cramped with Superman, Lex Luthor, and then you got like 5-minute clips of like Cyborg and Aquaman and Flash tiba-tiba, and don't get me started on the finale lah apa semua kan. So Wonder Woman was there all of a sudden, and so my fear is that itulah, so I hope when they do this movie betul. So yeah, my hope is that when they do this Black Adam movie, and we know he is facing off with the super team, the Justice Society kan. So, and these are all characters not yet introduced in the DCU. So the platform is there to fall into the same pitfall as Batman versus Superman now. So that is my only concern lah. But the good thing is that we already know this world ada meta-humans, so maybe they can somehow ringkaskan the formation of the JSA, but in a way that doesn't seem too rushed, is just enough for us to accept the existence. I can do the showdown with Black Adam quick lah. So yeah, my reaction is that I am excited for the movie. It looks really good for a DC product. But yeah, my worry, you need to learn from Batman vs Superman lah. Jangan, we don't know what's the runtime of the show some more, and it's everyone here is new as fighting like a super team, which is multiple superheroes. So I hope they juggle things and do it well. The Rock dah boleh carry dah with his charisma and star power and his commitment and the kerajinan in doing the promotions as usual. But when the end product comes out, like all that goes out the window. It's all about the end product. So yeah, I hope they juggle all the multiple characters better this time. I want to enjoy the movie because I'm a big fan of The Rock. So itulah, DCU, WB, please, I'm begging you, please be good. Yeah. So that's it from me. Alright. Soalan seterusnya adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang pengesahan di panel San Diego Comic Con bahawa watak Amanda Waller dan ejen Emilia Harcourt bakal kembali dalam filem ini? Adakah Task Force X bakal bekerjasama dengan kumpulan Adiwira JSA untuk menangkap Black Adam nanti? Aku quite surprised bila dia cakap Amanda Waller dengan Harcourt is coming back, macam mana Peacemaker? Aku kecewa sebab aku tak expect Amanda Harcourt dengan Amanda Waller, sebab aku lebih expect kemunculan daripada Stargirl and the Gang lah, sebab Stargirl and the Gang lagi dekat lah. Betul. And tapi itulah, bila tinggal Stargirl and the Gang diorang datang kan, macam apa, dan diorang pelik, kenapa semua orang pakaian lawa-lawa, kita macam cosplay je kan. So, CW. CW. Bau busuk CW. Tapi sebenarnya at least patut ada tapi diorang lain, dia dunia lain kan, not the same universe kan. Dia dalam Earth 2. Dalam Earth 2. So dia tak sama lah. Okey lah, ada Amanda Waller dengan Amanda Harcourt. Aku tak rasa ada Peacemaker lah, sebab aku percaya yang diorang ada Amanda Waller dengan seorang lagi tu just untuk support je lah. Tapi kalau ada Peacemaker nanti, sebab Peacemaker pun dah famous kan, so dia tak nak lah nanti Peacemaker take the spotlight from Black Adam. Sebab sekarang bila tengok trailer, sekarang The Rock lawan John Cena pula kan. Kan dia buat rock water pula kan, dengan filter sebo. Wrestling. So macam tak
tak best lah sebab Drop, kau tahu lah Drop pun ada ego yang sangat besar. Dia takkan nak ada lagi satu star power dah lah. John Cena pula tu kan, dulu pernah bergaduh kan. So takkan dia nak John Cena dalam movie dia. Bergaduh, memanglah berlakon tapi bila gaduh lah. So dia takkan nak John Cena ada kan. Dia nak. Tapi Duan. Kalau aku tambah sikit, depa gaduh dalam WWE tu kan. Tapi depa buat storyline tu because depa memang ada beef betul tau behind the scenes. Oh, really? Oh, beef yang macam orang kata jealous lah sebab masing-masing ada ego kan. Aku macam cerita ni selit sikit pasal masa tu The Rock dah full-fledged Hollywood star kan. Tapi Cena baru nak masuk kan. Tapi kalau kau tahu jadual wrestler ni, dia ni memang sakit sebab kalau kau tengok wrestling every week dekat stadium baru in a different state, betul tak? So depa ni 365 days a year, depa sentiasa macam road tour lah. Sepanjang tahun on the move, badan kan injured, sakit, penat, doing stunts once a week kat all these places. Tapi The Rock pula dah jadi megastar kat Hollywood. So dia tak lalu all those grinding routine macam dia datang suka hati dia kan. Tetapi dia datang during the important matches, SummerSlam, WrestleMania baru dia datang. So dia dah lah datang masa match-match penting. Orang yang duk grind sepanjang tu nak try dapat slot match tu tak dapat. Lepas tu bila sekali Vince McMahon panggil The Rock balik, bayar duit gila babi pada orang-orang yang was in the circuit the whole year tau. So of course ada yang jealous lah. Tapi one of the guys macam apparently lah ada macam duk bawa banyak mulut behind the scenes tu. Dia kata Cena behind the scenes duk kata ni lah macam Vince punya favourite pet dah datang kan, duk ambil rezeki kita something tentu kan. So because of that beef, lah tu Vince ever the opportunist, tak puas dia tu. Okay, buat storyline. Tak, Vince memang macam tu. Memang Vince punya perangai, dia nampak beef dia, let's make it interesting. SummerSlam ke, Vengeance ke, any event ada beef dia akan pakai untuk apa, untuk upkan apa harga tiket, untuk harga promo tiket wrestling. Tapi after that dia kawan balik lah. Dah berbaik lah. Sekarang dah okey lah. Balik. Dan lah. Sorry. Yang aku tahu yang tak baik-baik lagi dengan Vin Diesel lah. Dia takkan baik. Itu family itu takkan baik kan. Tapi family kejap, waktu spin-off Fast Furious pun diorang ada masalah kan dia dengan Jason Statham sebab gaduh pasal nama kan, kredit. Oh ya, aku tahu Tyrese tu tak berhati dengan The Rock. Dia macam kata kau abandon family pergi buat spin-off lah apa. Dia cakap jadi gila. Bukan abandon, dia sebenarnya Tyrese sebenarnya pada awal dia dah dapat rasa lah. Sebab dia tahu The Rock ni popular kan. Lepas tu Tyrese kan tak ada job. Dia kan pelakon pikisan je. So dia memang penunggang Fast Furious lah. Dia betul-betul penunggang Fast Furious lah. So dia memang marahkan job ni lah. Lepas tu bila The Rock ada masuk, star power masuk, so dia dah overshadow job ni. So dia macam The Rock pun bukannya close dengan semua aktor macam mana tadi sekarang ni, sebab The Rock ada kerja lain, dia tak ada masa nak family apa buat benda bodoh ni kan. Seorang tu tak ada job, kalau tak ada berlakon kau sama lepak kan, so dia rapat. So dia kata The Rock ni akan pecah belahkan family. Memang dia tak ada masa nak lain benda ni lah. So dia kata The Rock akan rosakkan family ni. Lepas tu bila keluar apa Hobbs dengan ni, dia kata, waktu dia kata kan betul aku cakap dia buat filem sendiri kawan koyak kata wah tapi dia tak sesuai nak gaduh dengan The Rock, kau lain level kot dari segi badan dengan star power sama lah. So balik pada Black Adam ni balik pada Black Adam ni, so aku rasa itu sebagai watak saja nak bagi link antara DCEU yang apa, sebab mostly semua watak baru. So kau tak nak bagi apa fan macam apa lost, so dia bagi watak yang siapa tengok Peacemaker dia kenal lah kan. So macam ada ni kan, sebab semua watak baru. So bila orang ada connection juga. Tapi aku percaya The Rock boleh berdiri dengan sendirinya lah Black Adam ni, sebab kau tengok tadi pun dia punya power pun sangat OP lah. Aku rasa yang boleh lawan dia pun Dr. Fate dia. Lain semua Hawkman macam tak apa-apa, tampar macam tu. Dia punya power tu dia punya power level dah macam Superman pun lawan Justice League pun semua tampar je kan. Dia tak defect kan. So dia punya power level tu memang sama dengan Superman. Sebab Superman bukan kalah dengan dia sebab magic kan. Tu je lah. Sebab magic betul.
Tapi Hawkman tu silap dalam Pokemon flying type kalah dengan electric kot. Kau susah lah. Dia tak main Pokemon bro. Dia tak main Pokemon. Sebab tu dia tak tahu. Alright, soalan terakhir tu segmen ni adalah untuk Nazir. Apakah pendapat anda tentang pelakon Sarah Shahi sebagai Isis, iaitu isteri Black Adam pada zaman dulu, pada zaman Egypt, serta Adewira berkuasa Shazam yang juga masih belum ditonjolkan in full costume setakat ini. Will Isis even appear at all in this film pada pendapat kau? Silakan. Well, honestly, okay lah. Bila aku tengok Black Adam ni, aku just anggap ni just a popcorn superhero movie tau. Aku tak hoping for more actually. So, most likely, yeah, we will see Isis. But I think the rest of the plot, we're going to see Black Adam kicking ass here and there, most of the Justice Society. Itu cakap aku. Itu yang akan jadi. Sebab aku tak tahu dah berapa juta kali aku dengar, every time Black Adam pergi promo ke apa, this will change. The hierarchy of superhero will not be the same. Dia pergi all age pun cakap benda sama tau. Aku macam, bro, aku faham itu kau punya motto of marketing punya ploy untuk kau cakap, but can you say something different a bit? Aku tahu memang aku tahu it relates to it relates to real life jugalah, pasal one of the beef dia dengan Vin Diesel tu pasal dua-dua dalam skrip tu macam tak nak kalah kan. So dia kata aku sekarang top of the food chain dalam DCU ni. Kau jangan buat hal aku cakap banyak kali. Actually makes sense lah. Dia macam I'm the king right now, bitch. Who By the can way, oppose me? That brings me to the next question. The Rock kena boo dekat IDCC bila dia cakap dia ejek Henry Cavill. Dia kena boo. So apa pendapat korang bila The Rock kena boo dengan 7,000 orang? Silakan. Kena boo sebab apa? Orang tanya kalau Superman lawan Black Adam siapa yang menang? Lepas tu dia jawab dengan sini sekali, Superman versus siapa? Macam nak cakap Henry Cavill takkan datang balik lah. Dia macam versus siapa? Gila, lepas tu kena boo tu. Sebab kau kena faham, yang 7,000 orang yang datang situ dah termakan dengan rumah palatau Henry Cavill. Itulah. Lepas tu dia cakap macam tu, dia orang sial. Tak, masalahnya siapa yang mulakan apa Henry Cavill buat surprise. Mamat tu tengah sibuk shooting Wish season 3 tau. Deadline.com Deadline.com cakap, dia bukan cakap official. We hear that there is buzz. We hear kepala otak kau penipu. Deadline pun I mean Deadline you can do better lah. Come on lah. Tapi The Rock dah biasa kena boo lah. Kalau masa dia WF tu, dia pernah jadi jahat lah. Dia tak kisah kena boo lah. Dia tak heran ada muka tebal tu. Tapi dah lama tu dia tak memegang watak heel wrestling jahat tu. Dia masa zaman Rocky Maivia, dia pakai yang bulu-bulu tu, time tu dia memang kena boo. Lepas tu masa dia lawan Stone Cold, fanbase Stone Cold pun banyak kan. Time tu pun adalah half the stadium boo dia. Tapi lepas dia ascend tu Hollywood, semua orang lah Hollywood dalam WWE rindu dia. So dia pun memang suka every time datang, semua fan haters akan cheer. Dia pun jadi very beloved, wholesome punya TV action star. So macam dalam since they left WWE, which is daripada 2004, aku rasa tu the last time dia kena boo 2004 aku rasa. Tiba-tiba datang sini. Betul, sebab bila dia tukar dalam WWE, bila dalam WWE dia jadi hero, dia dah jadi nama title baru. Dia dah jadi macam The People's Champion. So start tu dia People's Champion, semua orang suka dia. Jangan kena boo. So itulah kesian Rock. Lama tak kena boo. Terbaik. Tapi aku paling sedih lah. Zack Snyder pula. Henry Cavill tak turun padang yang aku sedih. Deadline memang berkimak tu. Aku rasa dia tengah sibuk untuk The Witcher season 3 kot. Ya, dia tengah syuting dekat Ireland sekarang. Itulah aku macam lah, Baba tu tengah syuting. So how come korang nak expect dia datang Comic Con? Kau sedih Henry Cavill tak datang. Aku lagi sedih Ezra Miller tak turun padang. Aku lagi tengok Ezra Miller.
Movie dia bila nak tu keluar. memang dia tak ada turun pandang sia. Tolonglah keluar. Memang kena baling, pemula lagi yang kena baling. Bro, kau kena tahu waktu apa Ezra, waktu orang tu Ezra bila damage control tengah sibuk. Woi, kena control. That's betul. DCU perlukan damage control, bukan Marvel. Tapi betul macam kau cakap, it's really unfortunate DC tu. Pasal apa? The irony is that dia pun nak reboot the whole universe and do shit better this time lah kan. So the rebooting mechanism is the Flash, aka Ezra Miller. But your rebooting mechanism pun dah jahanam. Kau punya reboot mechanism kena virus nak macam mana bro? Macam mana? And also yang aku rasa macam aku menangis dekat DC ni, they not even showing any upcoming TV show. Tak ada. There is nothing, a big plan macam Kevin Feige buat nothing shit. Just cakap aku ada Shazam, aku ada Black Adam, itu dulu yang aku ada. Okay, bye-bye. Macam tu je. Tapi aku tengok satu streamer ni really sums it up really well lah. Dia cakap apa tau, macam dia memang DC fans lah. Lepas tu duduk saya tu kawan-kawan dia so macam Marvel fans. Dia siap pakai baju Superman. Alamak, Munif kau lagi. Nampaknya Munif terlekat lah. So kita nantikan Munif kembali. Munif kena cancel lah. Munif dah kena cancel ni. Tapi actually aku harap lah kalau DC really do something about it. Actually I'm hoping at least they focusing on their DC animated series dengan movie. That one good. Kita ada I'm back. We have Harley Quinn. Kita ada banyak a very decent show tau yang setara dengan zaman Glenn Murakami punya era. So you know, actually I hoping for dia do some kind of a big presentation show macam mana Marvel boleh buat. But tak apalah, you know. Sampai 2 part bro. Animation hari Jumaat and then live action hari Sabtu. So macam tadi Marvel tak tahu ni Marvel conquer Edisi kau weh. Macam as I was trying to say tadi, yang streamer ni dia cakap dia DC fan tapi kata Marvel has its own show for fucking Groot now. We can't even have a show for Superman. Sedih siapa bila fan cakap macam tu. Macam mana? Lepas tu yang dia kata we only have 2 movies lah pula tu kawan-kawan tak ada another thing. Kita what's the other thing? Dia kata yang DC apa yang super wheels ke apa benda tu. Kawan cakap jangan troll aku lah, celaka aku tengah stress. Kesian tu. DC apa? Super Wheels tu apa? Dia macam Batman Super Wheels ke something like that. So macam semua orang dalam Gotham adalah kereta. Dia macam komik. Oh ya ke? Bodoh kan. Lepas tu komik Gotham Knights, lepas tu kau macam this is betul-betul macam kanak-kanak weh. Kartun network kanak-kanak weh. Yeah. Disney It's cucu called tu weh. Bad Wheels. It's called Bad Wheels. Bad Wheels weh. Sadis gila. Tak, bukan lah. The funny thing is the chatter on social media leading up to Comic Con was what no? Oh, Marvel dah burnout, dah tak ada idea. Marvel is going down the drain. So Henry Cavill pula dah datang Comic Con. Let's turn this around, bitches. Marvel macam fuck you. I got phase 5, 6 man. I still believe in David Zaslav. Dia dah masuk, dia dah cuci CW sekarang tinggal 3 show je. So I believe that he will also clean up DC. They're going in the right direction lah. They're going in the right direction. It's just that Erza screwed them lah kali ni, seriously. Ezra screwed them. Ezra Miller memang merosakkan plan David Zaslav. But hopefully next year will be better. They haven't even announced DC Fandom tahun ni. So I don't know if we even have DC Fandom. That's one of my favourites masa zaman COVID tu. Kau tak boleh keluar rumah kan. Tapi kau still dapat rasa Comic Con kan. So please lah DC Fandom. Bawa balik lah. David Zaslav please bawa balik. Oktober ni tolong lah. Itulah. Alright, so kita ada 15 komen menarik yang aku akan bacakan sekarang. Carl bertanya, ada Superman tak? Tak.
Tak faham. Superman tak Boleh datang. nangis je. Jawapan dia tangisan. Itu jawapan. Ada lah Superman, kau lupa ke? Superman dalam Super Pet. Super Pet. Keanu Reeves The ni Rock Superman. lagi. Okay. The Rock lagi. Alright, seterusnya. Oh ya, The Rock lah aku lupa, bukan Keanu Reeves. The Rock lagi. Double Okay, whammy. seterusnya Arif Faizal yang ada muka peacemaker ni bertanya, apakah reaksi panelis sekiranya The Flash dan juga Green Lantern Alan Scott buat cameo? I think that would be awesome. Tapi kenapa nak sorok? Tunjuklah dalam trailer kalau ada. Itulah, you need the hype. What are you hiding? Sorok lah, simpan, bagi surprise. Those are the founding members of JSA. Dua ekor tu, they are the founding members tu. So kalau ada pun aku rasa dalam post credit. Dia macam korang dah balik daripada misi, dah dapat minta dia join, macam tu aja kot. Hopefully lah. Seterusnya Ismef bertanya ya, boleh tak panelis bagi sedikit insight pasal Black Adam ni, origin power dia macam mana ke? Alright, so Black Adam basically bermula beribu-ribu tahun dahulu ketika the wizard Shazam mencari pengganti for his power and protector of ancient Egypt. So di dalam satu fictional negara yang bernama Kandak, dia macam kau ambil Kuwait, kau campur Iraq, kau jadi Kandak kot. Dia terjumpalah putera Tef Adam yang he then gives his powers untuk menjadi kuasa macam Shazam. Tapi unlike Shazam, Black Adam doesn't call upon Greek gods, he calls upon the gods of Egyptian myth. So that's why, you know, the different era, so different continuity lah. So taking up the mantle of Egypt's protector, Tef Adam forges relationships with the wizard Nabu, the magical entity that lives inside the helm of fate yang eventually akan dipakai oleh Dr. Fate. Yang ahli JSA, dan juga dia menjadi kawan kepada Prince Khufu, who later be reincarnated as Hawkman, yang juga ada dalam filem ni. So it's kind of cool yang dia ketengahkan Dr. Fate dan juga Hawkman, pasal aku rasa nanti dia akan ada imbas kembali masa zaman dulu, masa dia orang member baik. When they were buddies kan. When they were buddies lah. So tapi dia gaduh pula dalam trailer. Zaman sekarang dia gaduh, zaman dulu dia buddies. So masa negara dia Kandak was destroyed by the immortal menace Vander Savage and a villain named Acton using the Orb of Ra. Itu yang menyebabkan Tef Adam lose control and go on a rampage, sampaikan wizard Shazam terpaksa trap him in a magical scarab buried in a tomb. So basically dia macam Shazam yang tersakiti lah. Shazam dia tersakiti pasal shit happen to him. Tu je. Aku rasa that's why dia jadi anti-hero, pasal dia tersakiti. Tersakiti. Tu one of my favourite tu. Ini hero tersakiti. Seterusnya Dr. Fate, apakah dia sama kuat ke macam Martian Manhunter? I think there are two different things. Macam Martian Manhunter tu dia ada banyak apples and oranges. Apples and oranges. Sedangkan Dr. Fate ni dia ada dia punya weapon itu the Helmet of Fate, dan dia punya power adalah dia ada magic, dia ada immortality, invulnerability, telekinesis, levitation, flight dan juga telepathy. So maybe pasal dia ada telekinesis dengan telepathy tu orang cakap macam Martian Manhunter lah, tapi tak, dia ni lebih kepada magic, manakala Martian Manhunter tu lebih kepada science. He is the last Martian yang tersekat dekat bumi. Martian Manhunter lebih pada tactical. So dia jarang turun padang. Dia jarang turun padang. Wow, tu komik nombor 1 ke tu bro? Oh, nice. Tahu bila dia? Oh, Duan, nanti sekejap. Kau tengah mute, aku unmute kau. Oh, kau kena unmute-kan diri kau sendiri. Ni sebenarnya sempena The Rock lah. Ni paling barunya komik punya series. Oh, ni tapi yang berkaitan dengan filem tu? Berkaitan dengan filem Aku tak baca lagi, tapi orang kata ni sebab dia tunjuk pasal Black Adam versi baru. Maknanya bukan Black Adam, ada orang lain yang akan sambung dia punya legacy. Unfortunately jadi White Adam pula. Orang black tapi jadi White Adam. Yang tu aku dengar lah. Tapi cover ni memang dia ambil macam The Rock, aku pasal macam The Rock sikit kan. Tapi The Rock ada rambut lah. Ada masa zaman WWF dulu. Ya. Ni painting Alex Ross ke painting siapa ni? Alex Ross ni. Siapa? Cover by Irvin Rodriguez. Oh, nice. Irvin Rodriguez. Cantik tu. Cantik tak boleh terima tu White Adam. Kenapa nak ada White Adam? Dia mamak kulit hitam. Betul siap. Itulah White Adam macam pelik gila dah. Barulah work. Jendah.
Alright, seterusnya Hairul bertanya, Dr. Fate ni villain ke anti-hero? Tak sure pasal dalam game Injustice dia macam villain. Dia bukan villain ya. Seperti Arif Faizal menjawab. Sorry. Yang tadi Arif menjawab yang soalan Marshall Manhunter tu lebih daripada telepati, manakala Dr. Fate pula magic user. Yes, so jawapannya dia bukan villain. Dr. Fate ni is a superhero dan ahli kepada Justice Society of America. Kemudian Carl bertanya, mana Cyclone? Cyclone ada sekejap je. Masa Pierce Brosnan bercakap, lepas tu siapa tu Black Adam tengah kena spear, and then tengah-tengah tu ada Cyclone tengah tolak-tolak spear tu. Satu scene je lah. Apa? Super Pet punya premier ke tu, Duan? Alah, tu iklan komik biasalah. Seterusnya Iklan komik. Silap. Iklan komik. Ingat kau bagi premier tu semalam. Adakah kemunculan filem Black Adam akan membuatkan Peacemaker tak senang duduk? Apa pendapat Kaki WWE kita, silakan. Bukan Peacemaker lah, tapi John Cena tak senang duduk. Tak tahulah, I really don't think they will share screen lah. I mean, mereka dah bury the hatchet, mereka punya beef dulu tu. But I think they wanna, especially John Cena wants to chart his own career tau. Kalau you put them in a scene, nanti nampak macam John Cena nak ride on the coattails of The Rock untuk ignite the rivalry and tumpang macam tu kan, because The Rock is a bigger star tau. So I don't think that's something Cena wants to do. So I don't think so. Lagipun in the context of the movie itself, the characters, Black Adam, Peacemaker, I don't think they have history, and Peacemaker would be squashed in an instant lah. So what's the point of that? Betul. He's just a guy with guns. Aku tak sabar nak dengar. Guy with gun, with a ball helmet, okay, toilet ball helmet, ingat tu. Dalam Peacemaker tu nanti aku nak dengar Peacemaker mengejek. Dia ni connect dia kecil. Dia something like that. Something like that. Alright, seterusnya Kamin 66 bertanya ya. DCU masih wujud ke? Yes, masih wujud. Sebab itulah Snyder verse yang tak wujud. Ya, Snyderverse tak wujud. DCU masih wujud. Hati-hati, Snyder Cut tengah membahati. Dan filem DCU dihasilkan oleh DC Films. Ini bukan aku cakap, ini Warner Brother cakap. Kau jangan datang rumah aku pula. Pergilah. Kau jangan, Snyder Cut kau ada di mana-mana. Seterusnya Arif Faizal bertanya, apa pendapat panelis kalau diorang introduce JLA? JLA tinggal siapa je? Tinggal Aquaman. Siapa je? Dengan Aquaman Flash. Dengan Wonder Woman. Flash pun tak ada dah. Tapi Superman ada lagi tau. Tapi dia akan muncul sebagai dada. Dia stop dekat tengkuk je. Nanti fight scene dia tunjuk dada tu ada tu. Macam dalam Peacemaker pun dia terbang dalam gelap ke. Tak nampak muka langsung. Tak, itulah aku macam lah, kau shadow kepala, badan tunjuk pendek betul. Ray Fisher pun dah tak ada. Tapi Ray Fisher memang tak ada. Ray Fisher maybe bukan je tak ada dari DCU. I don't think he'll also get a job ever. Ya. Dah dia hari-hari berjalan kat Twitter. Pasal apa former DC Warner Brothers punya boss tu Walter Sanada itu je dia berjalak. Ya, dia tak ada bullet lain lah. Okey, seterusnya soalan untuk Duan ya. Komik Dr. Fate, adakah artis Malaysia pernah lukis? Silakan Duan. Dr. Fate tak pernah. Sebab Dr. Fate pun komik sendiri pun memang lama-lama punya tak ada. Artis Malaysia pun sekarang pun dah tak lukis interior, semuanya buat cover. So kalau pernah buat cover ke untuk Dr. Fate ataupun any of tak. Dia pernah buat JLA 3 isu. Lepas tu dia pernah buat Batman ada 12 isu. So apa lagi dia buat Do Patrol. Okey. Itu yang DC-nya banyak jugalah, tapi Dr. Fate dia tak pernah. So Alan Kwa dengan Kyle Ngu pun tak pernah buat cover untuk Dr. Fate. Dr. Fate aku tak nampak lagi. Kyle Ngu dengan Alan Kwa kan dia banyak buat cover DC kan. Tapi Dr. Fate macam belum lagi lah, tapi nanti akan ada juga kot. Sebab diorang memang tengah banyak job. Apa-apa cover pun diorang buat. Banyak job bro. Ini aku nak share ni. Hari-hari ada job. Aku nak share dalam ni, kita tengok.
Bila dia bunuh Darkseid. Dia sebut Shazam kan ada lightning tu kan. Pun dia panah Darkseid. Darkseid mati. Kasih tembus. Mati kena bantai dah kan. Kena bantai kena tumbuk yang kali kena bawa. Kuatnya Shazam. Orang mati. Tapi Blender pun mati lah ni last kali dia kat dalam ni. Dia memang nak bagi orang baru lah ya. Duan, komik ni dia memang single series tak, lepas tu dia bukan ada descended tu. I think it's like a 6-parter ataupun 4-parter. 4-parter lah. Oh, kesian tu. Ya ni 12. Dia ada 12. Oh, ada 12 issue. 12. Nak buat jadi trade paperback lah. Biasa tu 12. Alright, soalan third last adalah betul. untuk Munif ya. Munif, kau ni fan wrestling ke? Silakan. Memang dah lama lah jadi WWE fan. The first time WWE main Malaysia aku tak pergi sebab masa tu budak sekolah lagi, tak ada duit. The second time dia orang datang Malaysia memang aku pergi. So tapi masa tu dah era CM Punk apa semua tu lah. So macam tak dapat lah nak tengok The Rock, Undertaker apa semua tu. But CM Punk punya time pun memang best gila babi lah. So I've been a wrestling fan since forever. Actually last bedah hari Isnin tu pakai baju Austin 316 kan. So yeah. So kau nak sembang wrestling ke apa ke, PM je, no hal. Nah, ada soalan bonus ni. By the time John Cena naik, The Rock dah jadi contract wrestler je kan? Ke dia jadi tak. This was sebenarnya aku tak sure apa kontrak dia, tapi dia memang anak mas Vince McMahon lah. So if I understand correctly, kadang-kadang Vince bila dia nak hype WrestleMania atau SummerSlam, dia akan on invite tau. Dia akan invite The Rock datang, and kalau jadual The Rock free, and memang The Rock sebab dia still berterima kasih towards the WWE punya community because that's where he started, that's where dia punya grandfather, great uncle dengan father dia made a name for themselves. So when Vince calls, kalau dia tak ada halangan, dia memang akan datang. So aku rasa dia per invitation punya basis lah. Dia tak ada kontrak tau. But macam aku cakap, this is the thing yang jadi punca macam John Cena and orang-orang backstage tu macam the beef lah. Sebab dia orang duk all year round injured, patah tulang benda semua. The top spot tu dapat kat The Rock kan. And with all the money yang dia dapat tu, of course jauh melebihi whatever they getting. And kau kena faham, wrestling ni se-profession yang where kau dengan rela hati hempuk kepala kau dengan kerusi, you're not covered by insurance tau. So you know, pay pun macam ciput, and then insurance pun tak dapat claim. And then The Rock datang sekali setahun je, dapat the top spot and dapat the gila babi punya payment. So tu yang start John Cena kata maybe a bad mouth sikit, lepas tu dia orang gaduh betul-betul. Tapi The Rock dengan Cena pernah gaduh, dia pernah kalah kan? The Rock pernah kalah kan? Dia pernah kalah sekali, dia pernah menang sekali. Macam Vince buat to be fair to the both. Dia bagi dia pucuk John Cena lah nak jaga hati. Tapi dia kalah pun duit payment lagi banyak dari John Cena. Yalah, itulah dia benda tu tak berubah. Tapi itulah macam my personal opinion, and not just because I'm a fan of The Rock, but The Rock paved the way though. Sebab he opened up Hollywood's eyes to the fact that wrestlers bukan saja can play a cameo in Hollywood movies, they can become leading stars like what Cena and Batista are doing now. Kan, sebab kalau kau tengok before The Rock pave the way ni, sebelum tu macam banyak wrestler je cameo lah. Hulk Hogan lu macam jadi badut lah apa semua kan. Kurt Angle pun macam sikit-sikit part dari certain movies. And then we have Kevin Nash yang jadi Sabretooth dulu in the first X-Men movie kan. Kevin Nash tu adalah Test. Test yalah. So saya test sebab dia pergi. So basically The Rock macam pave the way lah. So the guys so Hollywood take it seriously lah. So dia pun tak boleh complain lah, sebab they need to be thankful to The Rock sebenarnya for paving the way untuk dia orang make a beeline for Hollywood lah.
if Betul. anything kan. Yalah. So tu Kalau lah tak dulu diorang kena apa tak take some seriously. wrestling Kalau trivia. tidak, diorang sebelum ni bersara pasal sakit lah. Bersara pasal patah belakang ke apa ke, you know. So at Pasal least Memang. ada overdose on medication, lepas tu jadi junkie and then mati. Memang kesian gila fate dia orang dulu. Before The Rock showed them you work yourself up, eventually there's an out. There's an out that's better lah. And another extra info, kenapa orang panas sangat The Rock macam curi the top punya matches kan? Rezeki. Sebab kalau kau tengok even macam UFC pun dia ada macam undercard, dia ada prelims and then dia ada your co-main events and main events kan. The lagi belakang kau punya match tu, lagi penting kau punya match tu, kau punya payment tu lagi tinggi tau. So it's the same case for wrestling tau. Even though it's scripted, but behind the scene ada real competition. So dia tengok crowd punya reaction tau. Kau jadi bad guy, how much people hate you. Kau jadi good guy, how much people likes you. So behind the scenes, macam kalau dia berlakon lawan-lawan choreograph in the ring tu, but the charisma, the character to make the crowd like you, it's a real battle behind the scene tau. So Vince tengok figure, siapa punya action figure, merchandise jual lagi banyak, siapa gets a reaction from the crowd, mereka ni akan win championships, mereka ni akan dapat the big main event matches yang akan dapat banyak pay. So sebab tu kalau kau tengok orang menang title lu dia nangis ke apa, it's actually all the emotions are real loh. Sebab susah nak bagi Vince decide for you to be in big matches and to win. You have to work your ass off. So depa terasa lah bila saya The Rock datang main event spot tu aku ambil. Padahal aku ni dah work 365 days nak dapat that main event, so aku dapat lah some extra pay dengan insurans semua tak ada kan. The Rock datang. Bye bye. Tapi logik lah, The Rock star power kot kat Hollywood. Kau tak boleh buat apa? Kau tak boleh buat apa. Kau nobody kot. Kalau kau nak jadi macam The Rock, kau pergilah berlakon. Sina berapa kali berlakon cerita bodoh kan. Sekarang baru orang take seriously. Dulu Sina berapa kali cerita bodoh. Betul. Dia tu cakap, dia orang tak boleh complain. So kau tengok, again aku cakap, it's your command of the crowd. One of the things yang determine Vince akan bagi tahu ni ke tak kan. Kau tengok The Rock, dia cakap, and the millions. Dia diam. Crowd kat stadium dengan rumah Sambung millions. Sama kan. Orang lain sampai sekarang kalau kau and the million ke apa, bunyi cengkerik. Lepas tu dia people champ. Nama dia people champ. So kau nak complain memang tak boleh. But that is some trivia on the back story pasal ni lah. Kalau kau nak tahu even further bit pasal ni, kau tengok cerita Mickey Rourke and the wrestler tu. Wrestler. So, dia tunjuk how actually stressful and difficult it is to be a pro wrestler, and every win yang mereka dapat tu is earned now. It's scripted, but it's earned now. You have to respect what they do. Bukan senang. Serius. Definitely. And kalau korang nak tengok zaman kegemilangan The Rock dalam WWE, you should definitely watch siri komedi Young Rock yang bakal kembali dengan season 3. Season 3 ni dia dah start WWE. So memang terbaik. Alright, soalan terakhir untuk segmen ini. Adakah JSA akan carry DCEU menggantikan JLA? I think so lah. I think especially lepas Ezra Miller dah fuck up gila babi ni, I think JSA adalah slowly dia introduce kat sini, nanti JSA akan menjadi tunggak utama kalau ada apa-apa masalah. And second, lepas tu bawa kerja-kerja sampah dia bagi kat Suicide Squad. So it's gonna be interesting. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini. Wow, ada dekat 50 something komen yang aku tak baca lagi. But kita akan ke trailer menarik kita yang ketiga. Alright, so trailer menarik kita yang ketiga adalah tentang Shazam Fury of the Gods. So aku nampak Nazher dah load the trailer. So jom kita Let's go. Dari Black Adam ke Shazam. I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing? Ow! Wow. There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it. Aquaman is literally huge and so manly. And Batman is so cool. And I'm just me. Superman tak sebut, Superman tak sebut ya. Aduh, Superman. Anyway, the wizard gave me superpowers. Well, then everybody got superpowers. They're all gone.
To fight crime? Okay. Now everyone's kind of like doing their own thing, and I'm the only one trying to keep it together. You understand? I'm a pediatrician. Annabelle. Eminem bro. Tua kan, Eminem pun. Doctors of Atlas are coming for you. Children's don't Wow. cause Doctors of Atlas. very personal. Look, I might not have as much experience as you because I'm not super old like you, but I've seen all the Fast and Furious movies lately. It's all about Mengancing. Kenapa dia tak tanya, awak ni bukan dalam Fast and Furious ke? Dia patut tanya tu. See you. Oh. the world will not survive this. I don't know how we fight powers like this. Ya, ini kau nak tengok. Dragons. Feature. Give it a choice. Now go fight for your family. Go fight for the world. I just threw a truck at a dragon. I love my life. Nice. Alright. Jadi segmen kita yang ketiga adalah tentang Shazam. Theory of the Gods. So seperti biasa kau ada 3 soalan. Soalan pertama untuk Munif. Apakah reaksi satu ayat anda terhadap trailer ini dengan its light-hearted family tone dan multiple magical creatures yang dijanjikan dalam sequel ini? Ada unicorn lah, ada dragon lah. So silakan. Okay. First of all, as you guys know, I'm a big fan of creature features, so I'm loving all the fauna you see in the show lah. And there's a big showdown with the dragon. I'm all for it. Obviously, dragon looks great. Fire breath, color biru, so that's kind of like visually interesting too. It doesn't look like your typical wyvern macam tu kan. Yeah, looking forward to all the creature features and how, because usually when you see superhero movies, usually it's like humanoid versus humanoid, and so when you see them take on creatures instead, there's that craziness that you usually only see in the actual comics, which I like, and so looking forward to that. But my proper reaksi satu ayat for this is cautiously optimistic, because I hope also I'm gonna enjoy the movie. But looking back at the pitfalls of the first movie, which the first movie was great, but it was great up until a point. I did not like the messy final third, and kan just lawan those like gassy gargoyles, macam not really much coordinations, and the kids who were powered up in the last 15 minutes tiba-tiba and kind of like, stole the show, not in a good way. My hope is that they balance the whole family dynamic better and have a really freaking epic final third, because like the first movie, they did all the family did really well. It's actually very, very endearing, very wholesome. You care for the characters, and I just hope that they then end the final third with a real flourish. You got dragons, you've got gods fighting against gods, so you got like a whole super powered family. So I'm expecting a full on, very cinematic brawl, I hope. That is on the macro scale, but on the micro scale, there's one thing which I know kau cakap pun tak guna, but I think this is what it's going to be lah. On the character Shazam himself, I'm a bit just slightly, it's a small problem, I guess. I know I'm a bit annoyed the fact that I know he's a kid trapped in a grown man's body when he turns to Shazam, but as if he becomes a completely different person when he is Shazam, because the kid version seems a lot more mature and collected, tapi bila jadi Shazam jadi like this big bumbling idiot. Macam, I mean, like you can make him kiddie in an adult's body, but not to the point of idiocy. It's kind of like macam Drax punya character up. Macam Drax dulu,
dia macam okay, things fly over his head, dia macam blur because he's a serious alien with only one mission, which is to kill Thanos. So sebab tu dia kelakar pasal dia blur because he doesn't really care and dia jadi macam tu kan, that's his character. But as he goes on, dia macam jadi a complete buffoon. So I'm hoping itu tak apalah, it's just Aku rasa tu pasal pelakon dia kot. Pelakon dia decided to play it that way. Yeah. Another wrestler kan we're talking about. So I'm just hoping in Shazam ni macam okay lah, macam you are a kid trapped in an adult body. Janganlah macam jadi completely stupid sampai the kid version looks more mature. So it's kind of like, I don't know, it's a pet peeve lah. It's kind of weird to me. But overall, I think I will enjoy the movie. I'm sold on the creature feature. I hope they did what they did in the first movie, which is the endearing family story of a like orphans or brother from another mother, that kind of story they're gonna tell. But this time, an improvement from the first movie, kill it in the final third. Don't, jangan bagi macam loose ends, macam just nak habis the movie and you didn't really choreograph the action. It's things like this is why I'm actually very optimistic the Shang-Chi's director is directing the next Avengers movie. Because all his fights are crafted with care tau. Macam ada choreography kan. Yes, so tak nak lah just tak nak lah macam fighting is just asap-asap atau macam tu. So hopefully there's a dragon there. They're gonna nail that. And yeah, like I said, I'm cautiously optimistic. So hope it's gonna be a really fun movie for the whole family lah. Yeah. Tapi I think the third act would be a little problematic pasal kau akan lawan Helen Mirren, Lucy Liu dengan Rachel Zegler. So kau lawan dengan wanita, diorang ni bukan brawn tau. They're not gonna fight you bertumbuk-bertumbuk. Okay. That's why my hope. Okay, this is why my actually like the way I hope they play it is that because the last time you had the family yang tiba-tiba datang and just fighting this nameless gassy goons, which is macam to me really lame lah. So, but this time because you have multiple baddies who actually have names, and like you said lah, they bukan the brawn type, or they macam more to magic and like tricks and like intelligence semua kan. So in the Shazam family, you have macam dia bukan semua je super strength kan. So maybe they're gonna use the wits and everything to tackle the other gods while Shazam goes full on brawl with the dragon. So I think because of the lineup and the number of villains, they could give everyone things to do this time, but in a good way, Like everyone will have the part to play to resolve the multiple villains that they have, while maybe Shazam goes have like a fucking CGI brawl with the dragon. So if they do that, I will be more than satisfied. So it will justify having the whole family join the fight too lah, because there's multiple villains and that's my hope lah. Nice. Alright, soalan kedua adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang kehadiran pelakon veteran Helen Mirren, Lucy Liu dan juga Rachel Zegler sebagai the daughters of Atlas, iaitu Hespera, Calypso dan juga Antea, yang ingin menarik balik kuasa Atlas daripada Shazam. Pasal Shazam kan dia ambil kuasa daripada SHAZAM. So I guess one of the A's is Atlas lah. So silakan. Itulah, it's good to see Lucy Liu back in the big screen lah. Sebab Lucy Liu aku rasa dah lama gila tak ada job. Dah apa wayang. Semua orang ingat last kali macam Legend. Gila berapa tahun dah tu. Sebab dia lepas tu dia memang flop lah, Lucy Liu, kesian kat dia. Tapi dia ada satu cerita, aku tengok cerita bodoh lah, Grade B nya. Rise of apa tak, dia nak vampire tak vampire sangat, macam bodoh lah cerita tu. Lepas tu kau dah tak dapat Lucy Liu. Tapi sebenarnya dia ada lagi, cuma dia dekat dalam siri television ke apa macam tu lah kan. Aku tak sure kan, reality show ke aku tak ingat. So bila nampak Lucy Liu come back, good for her lah. Aku taklah minat sangat Lucy Liu ni. Tapi dia boleh berlakon. Macam aku tengok dalam Challenger, aku tengok dalam Kill Bill kan. Dia boleh berlakon. So bila ada dia balik ni, bagus lah. Cuma aku tak tahu dia boleh bergaduh lagi tak. Sebab dia dah berumur sikit kan. Masa dekat Kill Bill tu dia belajar jugalah sikit main katana apa semua kan. So tak sure dia masih lagi
up for it ke tak sebab dia dah berumur sikit kan. Tapi kalau tengok gaya memang lebih kena banyak kepada super power lah. Banyak CGI apa semua sebab Helen Mirren umur dah berapa kan. Dia dulu cerita Raid pun dia jadi sniper kan. Dia tak ada nak pergi bertumbuk apa semua. Kalau yang so bagus kau ada villain perempuan. Tapi itulah kemungkinan kau tak nampak apa macam brawl lah, macam the first Shazam kau nampak lah Shazam tu gaduh dengan apa nama doktor tu yang Tom Tom Strong siapa Tom Strong? Mark Strong berlakon kau nampak juga ada bertumbuk kan. So kali ni mungkin nampak banyak main power lah. Tapi aku nak cakap sikit pasal apa nama yang aku setuju dengan si Munif. Sebab bila dia jadi Shazam tu totally different person. Aku seorang je perasan. Tapi benda ni adalah maknanya memang benda ni ketara semua dah. Sebab masa Billy tu dia tu nampak macam matang sikit. Dia tak nampak macam Goofy tau. Goofy tu kawan dia yang tempang tu kan. Dia tu Goofy. Sebenarnya bila Shazam ni perangai dia macam kawan dia yang tempang sebenarnya, bukan perangai Billy. Supposedly budak tempang tu yang jadi budak Billy berlakon. Sebab itulah perangai dia. Sama. Sama. So macam dia dah tersilap actor kan. So yang budak yang jadi Shazam yang Billy tu nampak dia lebih matang, dia lebih emo. Kau tengok dia macam dia suka merajuk lah dengan ni kan. Dia tak nampak gila-gila Goofy. Tapi bila kau bagikan Zachary Levi, dia buat perangai dia kan, macam apa benda macam different. Jadi orang lain. Jadi totally different person. Dia tak berusaha nak berlakon jadi budak tu. Dia tak study. Diorang pun tak ada macam tak ada berbincang. Duan. Dia kena belajar dari cerita apa tu? Yang cerita yang Ryan Reynolds dengan budak kecil tu. Budak kecil tu sepi tu. Ryan Reynolds. Apa cerita tu? Betul. Adam Project. The Adam Project. The Adam Project. Itu dia study. Itu contoh yang study je. Betul. Sebab dia kau kena ni lah macam kau nak siapa nak tiru siapa kan sepatutnya kan. Tapi sepatutnya si Zachary Levi tiru budak tu sebab kau berlakon jadi budak tu cuma badan besar je. So dia lah tak buat kerja yang bagus. Tapi aku surprise sebab ada juga orang lain perasan aku kan. Tak tahu kalau orang lain semua orang pun perasan ke kita tak tahulah kan. Tapi memang ni lah. So hopefully cerita ni best lah. Harap ada cameo daripada Black Adam lah kan. Sebab macam mana pun kau akan ke arah tu juga kan. Kau akan lawan Black Adam juga. So tengoklah macam mana. Memang salah satu power dia tu memang Atlas. Atlas tu aku rasa dia punya stamina. Atlas tu dia punya stamina. Stamina of Atlas. Stamina of Atlas. Lepas tu dia punya strength tu Hercules. Kalau Z tu Zeus tu dia punya yang peti tu lah. So dia setiap apa initial tu ada nama dewa dan ada satu power dia. Sebab tu bila dia pecah, ya kalau dia budak-budak adik-beradik dia tu semua dapat power satu-satu. Strength dekat hijau tu yang ni ada macam tu lah. Dia Atlas tu stamina. Aku rasa pasal dia dalam mitologi Atlas dia carries the world on his back. Dekat his back memang tu. So dia stamina nak angkat lama-lama. Angkat forever. Forever. Alright, soalan terakhir untuk segmen ni adalah untuk Nazher. Apakah pendapat anda tentang barisan pelakon Shazamily yang semakin membesar year on year? Adakah by the time filem Shazam 3 keluar nanti, bila dia nak lawan Black Adam, budak-budak ni semua dah ada janggut, dah ada ada yang dah ada janggut, dah ada stubble dah. So apa pendapat kau? Will they do a time skip untuk Shazam 3? Pasal it's hard to say lah they have a time skip. Kalau ada time skip sekalipun, dia takkan terlalu ketara. And aku tak tahu how was the Shazam punya power effect on your look tau. So for example, if you were a young adult, you sebut Shazam, do your faces also will change over time? Will change over time as well, right? I don't think so. I think that is dia macam identity baru. A new person kan. Jadi you will always Shazam will always look like Shazam, tapi kau jadi tua atau muda tu that is your real body lah.
Real Godzilla. Tapi ni untuk yang kali ni supposedly semua key actor tu bila dia sebut Shazam dia akan jadi actor dewasa yang lain kan. Tapi kecuali yang perempuan tu je. Perempuan tu pelakon yang sama juga. Masa first Shazam dia dah tukar pelakon. Yes, masa first Shazam memang bila dia sebut Shazam dia orang lain. Tapi yang ini dia tak tukar orang lain. Dia pakai orang yang sama juga. Mana dia tukar baju je. Just dia tukar suit je. So dia dah langgar yang Nick cakap tu. Edisi lain dah tak ada. Edisi yang sama juga tukar baju. Tapi kau fikir balik masa first Shazam muka diorang pun lebih kurang tau. Walaupun dia actor kau tak perasan muka diorang berbeza. Lepas tu kalau tu kata pakai sama je lah. Kurang sikit gaji nak bayar. Betul lah, jimat sikit. So yeah, I think kita takkan dapat ketara sangat lah for Shazam 3 kalau it's happening lah. But maybe untuk pelakon perempuan tu dia mungkin akan ada perubahan sebab maybe dia akan hire pelakon yang more adult tapi bila dia jadi Shazam dia jadi pelakon yang sebelum ni. Most likely will happen like that sebab macam kau cakap ni Shazam will always be Shazam. Tapi your original body will grow regardless. So, but I think on the scale of power, I think tak tahu orang DC akan retcon atau tak. Sebab in the comic, they won't change the power regardless how old was your age, if I'm not mistaken. Tak Nazir, dia sebab apa ini kelemahan bila filem tu. Sebab bila dalam komik budak tu takkan membesar sebab dia lukis. Bila kau berlakon, budak tu membesar. Itu jadi dekat Stranger Things. Tapi Stranger Things cerita dia memang berkembang. Dia membesar dengan budak-budak tu macam Harry Potter. Tapi sebenarnya ni budak tu besar sampai cepat. Dia tak boleh nak lambat-lambat sebab dalam komik Billy tu tak nak besar-besar pun sebab orang lukis budak tu besar tu je lah. So ni jadi masalah lah. Ini masalah nanti either kau change actor ataupun kau buat CGI kecil kan, tak tahu lah, ataupun kau memang besarkan budak tu terus. So tak tahu macam mana nak buat untuk 3 sebab budak-budak US semua berbesar cepat kot. Setahun dah macam mana. Kita perlukan Shazam 3 kot nak lawan Black Adam ni. Kita perlukan Shazam 3. Betul. Betul lah tu Caucasian. So yang Caucasian dia nampak tua cepat. Selalu. Yes, dia nampak mature sangat cepat. Agree. Hopefully it won't be a problem untuk Shazam 3 nanti. Betul lah. Alright, so kita ada 15 komen menarik. Okay, so soalan menyimpang pada pendapat para panelis siri TV. Yang ni aku akan bacakan dalam segmen terakhir kita. So nanti segmen terakhir. Seterusnya Fufu bertanya, Duan tolong share mana nak beli komik tu. Beli dari Duan. Aduh. Duan tu kan Duan lah. Kau ni. Komik ni, komik Black Adam ni. Kan dia banyak kali cakap mungkin dia baru tengok boleh beli dekat Last Comic Shop. Ada dekat Atria, dekat sebelah dengan Atria. Aku boleh order situ, pre-order. Kau nak suruh aku belikan boleh tapi kena ada bayar upah tu je lah. Tuan hantar kat rumah tau. Korang boleh order melalui Facebook dan betul, Shopee boleh. Last Comic Shop ada. Just type Last Comic Shop Malaysia. Alright, soalan seterusnya daripada Arif Faisal yang bertanya, adakah panelis rasa intrigue kalau later sequels or project untuk Shazam Billy achieve manhood but dia di brainwash to be a villain macam dalam komik Kingdom Come and becomes a big threat to the Justice League and Black Adam. Dengan cara cacah marba DC film sekarang ni, aku tak tahulah bila kita akan dapat Kingdom Come atau if we even will get Kingdom Come. So aku sedih because it's one of my favorite storylines daripada tahun 90-an and I hope one day this will happen. It's just that aku tak berani janji because aku tak berani janji. Nanti tak siapa pula nak masuk jail lah, mana tahu. Hopefully David Zaslav will clean up DC films to the point that we can even get Kingdom Come maybe 5 tahun dia sekarang, 7 tahun dia sekarang, you never know. Sort out your Superman issue first. Itu penting. Kau nak ada Kingdom Come, kau kena ada Superman dulu. Tak ada itu yang paling penting. Why? Man. Seterusnya Nazmi Ali bertanya, agak-agak ada tak cameo Superman dalam Shazam ini atau mungkin Ada. Kalau ada pun akan mendada. Dan Black Adam maybe sebagai post credit. I think that'll be a nice way to tie this up. It would be smart to do that. It would be logical to do that. It'd be weird if they didn't do that.
Kan kalau Shazam tak ni kan, I won't understand if they tak include Pasal Black Adam sikit lah. Black Adam Jadi bulan weird. Oktober and then Shazam bulan Disember. So dah dekat dah tu. Dekat dah. So memang kau patut buatlah post credit, kau patut filmkan post credit satu. Kan? To connect Kalau both tak, movies. Kalau Kalau tak tak, ada, tak then faham. they have truly not give a shit anymore dah lah. Kalau tak ada. Yeah. I think David Zaslav really want Superman back. Cuma dia tengah planning sekarang. Alright, seterusnya Ismail bertanya soalan menyimpang. Henry Cavill ni kena lock dengan Netflix ke muka dia sampai 2023 atau 2024? Tidak actually. Dia free to do any other projects. Kau tengok sejak dia berlakon The Witcher ni, kan dia ada berlakon juga dalam filem Mission Impossible. So it doesn't mean that Henry Cavill hanya boleh bekerja dengan Netflix. It is an open contract. It's just that dia kena work around the timetable of scheduling conflict. Scheduling conflict lah. So Warner Bros dengan Netflix kena pandai lah share Henry Cavill ni kalau nak ada lagi banyak filem Superman, Justice League macam tu. Alright, seterusnya Syamin bertanya, Billy Batson tu Shazam? Yes. Family dia tu namanya Shazam. Dia orang is the Shazam family. The Shazamily. Dan aku rasa hanya Billy Batson jadi Shazam. Yang kakak angkat dia jadi Mary Marvel. Dan yang pakai tongkat tu jadi Captain Marvel Junior. Tapi pasal Captain Marvel dah diambil oleh Marvel. Oleh Brie Larson. Captain Marvel Junior, aku rasa apa nama dia, Duan? Do they even call him Captain Marvel Junior or they don't bagi dia Junior? Mana ada nama? Diorang tak ada bagi nama pun. Diorang bagi nama ni je. Sebab Captain Marvel kan, sebab Shazam ni kan dulu dia sebelum DC lagi. Dia ada komik dia sendiri kan. So nama dia memang Captain Marvel. So bila dia bertukar tu macam Shazam. So by the time DC own Shazam, masa tu dia tak copyright kan nama Captain Marvel tu lah. Tapi Marvel pandai, dia buat dulu. So kau dah tak boleh nak pakai Captain Marvel. So dia tukar jadi Shazam. Itu ada konflik sikit lah. Lepas tu aku rasa Black Adam ni pun bukan watak dia masa zaman Captain Marvel tu. Aku rasa dia masa dalam DC baru dia create. Aku rasa aku pun tak tahu dia punya sejarah Black Adam. Kalau aku I would call the kids so senang lah. Kau ni S, kau ni H, kau ni A1, kau ni Z, kau ni A2, kau ni M. Betul. Baru dia split kan. Simple. Betul. Ya. Macam itulah. Alright, seterusnya Haikal Fikri bertanya, nak bertanya Hespera dengan Calypso diorang ada ke dalam komik? Tak ada. Diorang tak pernah wujud. Ini adalah watak baru yang di-createkan untuk siri ini. Ya. Untuk filem ini. So diorang just went off the idea that Shazam ni kan ada Atlas, so kita buat Daughters of Atlas and then kita bagi nama macam tu je lah. So nama diorang is from the Greek mythology lah. Seterusnya Fard Kipit Loki mengatakan, Penny rasa ke manakah arah David Sandberg Shazam will lead to? I think it will be Black Adam. Why make a Black Adam movie kalau Black Adam is not going to fight Shazam? That does not make sense. Yeah. That's why if they do that, then they have truly not given a shit anymore. Ya, kau dah ada Black Adam, kau dah ada Shazam, takkan Shazam 3 dia orang takkan berlawan. Tak, sebab asalnya memang patutnya ada Black Adam dalam Shazam tau. Tapi sebab The Rock punya ego, dia kata aku nak my own movie. Aku nak my own movie. Aku tak nak jadi secondary. Kau nak jadi villain, dia tak nak. Aku nak jadi anti-hero. Power tak power The Rock ni. Dia kata tak nak. The Rock punya tak nak share star dan pelakon lain. Dia macam, this is my own shit man. Dia rela tunggu bertahun untuk dapat filem dia sendiri. Betul. Baguslah, akhirnya dia dapat filem dia. Okey, seterusnya Muhammad Azim bertanya, adakah end credit scene filem Shazam Black Adam akan buat kemunculan? They should. Hopefully. They really should. Kalau David Zaslav pandai, dia akan buat post credit yang ada Black Adam. Kan, kena ada. It's like asking kalau Thor nanti ada tak tukul. Dia macam, they have to do it tau. Kalau dia pun tak buat, memang tak faham. Dia pun tak bersabar. Thor ada tak Taika? Kalau Thor tak ada Taika, tak best lah. Apa, itu cerita lama bro. Cerita lama, kita lupakan. Kau tak tahu Taika dapat job Secret War. Itu dia tak. Jangan hancurkan Avengers 6 tolong. Jahanam. Alright, seterusnya Muhammad Imran. Lucilio ni bukan jadi Deathstrike ke dalam X-Men? Nampaknya kau mata boleh. Bukan silap. Itu ke Lucilio. Bukan. Itu adalah Kelly Hu.
Itu Kelly Kelly Hu. Hu. They all do not look the same. Please bro. What? Apa, Itu racist adalah siut. Lady Death Strike. Basically bukan Lady Death Strike. Itu adalah Kelly Hu. Bila Kelly Hu nak buat comeback Kelly Hu lagi hot. Kelly Hu jauh lagi Tahu hot. tak apa. Bila nak comeback. Dia berlakon dalam Scorpion King dengan The Rock. Betul. Ingat lagi? Aku rasa Kelly Hu dah bersara dan menjadi ibu di Hawaii bro. Dia dah bersara. Aduh. Betul lah. Dia kahwin dengan billionaire ke? Macam tak Dia kisah dari pasal job pun. Dia jadi Mesti wifey. ya. Alright, seterusnya Arif Faizal bertanya untuk panelis, kalau Batman recruit Shazam in Justice League without telling the others umur sebenar dia, agak-agak kita akan lihat tak iconic scene Wonder Woman mengamuk. I hope so lah. That is one of my favourite scenes man. Dalam Justice League Unlimited kan? Kan dalam Unlimited gila tu. Kelakar gila. Dia macam ni lah, macam masa Iron Man recruit Tom Holland kan. Lepas tu Tom Holland dah buat Star Wars punya reference. Lepas tu orang macam Jesus Tony, how old is this kid? Yes, scene tu memang kelakar gila. Alright, seterusnya Rogon bertanya ya. Ada particular comic storyline tak untuk movie kali ni? Tidak. It is not based on any particular comic storyline. That's why watak Hespera dan Calypso does not even exist. Villain pun betul. Diorang buat-buat je. David Sandberg dan kawan-kawan. Seterusnya Amir Duba bertanya, agak-agak para panelis, bilakah Warner Bros Discovery nak tubuhkan division DC Studio? The moment David Zaslav jumpa his Kevin Feige untuk DC Studios, he will make DC Studios. Ada candidates ni? Do we know a list of candidates that he's looking at? Geoff John. So far tak ada. Variety ataupun Hollywood Reporter ataupun Deadline.com has not reported on this yet, except the fact that David Zaslav tengah mencari Kevin Feige-nya tersendiri untuk Geoff John. Geoff John tak boleh bro. He doesn't know. He knows the comics but he doesn't know the business. He doesn't know the people. Dia tak boleh angkat phone. Dia tak boleh. Dia tak ada karisma lah bro. Dia tak ada karisma untuk the business side. Tapi untuk the creation comic side terbaik. But he doesn't jadi executive lah. Jadi executive kan. To partner that Feige figure kan. Jadi the DC Studios Parliament boleh. Betul. Alright. Second last question. Should Shazam pakai otot palsu ke Zachary Levi buat badan? Yes, betul. Tak ada, dia palsu. Ya, otot palsu. Zachary Levi tak masuk Kalau tu dia SCC badan dia keting dia kot apa Zachary Itulah Levi. kan. Dia quite slender lah sebenarnya. Dia pergi juga gym tapi tak besar. Ada superhero look punya bulk tu dia tak dapat. Yeah. Tapi Jupiter Legacy memang paling masuk juga tak? Dia punya padded suit tu melampau sangat tu. Habis tu Jupiter Legacy. Tapi padded suit apa Homelander pun padded suit juga sebab dia pelakon dia kurus gila kan. Dalam The Boys pun Homelander tu pakai padded suit ya. Alright, soalan terakhir adakah kita akan lihat Mary Marvel menggunakan kuasa dia macam dia guna dalam Young Justice, which is dia summon nama God tu and dia project that power based on that God? I'm not sure. It's not in the trailers tapi maybe dia simpan. Maybe mungkin ada. Sebab kalau final move dalam third act I think it would be cool. Pasal kau lawan the Daughters of Atlas kot. Kau lawan Dewa-Dewi, you know. Tak, we see her studying a book ke benda tadi kan, the trailer kan. Maybe itu dia nak belajar buat that finishing move ke, tak tahu lah. Maybe lah. Alright guys, so dengan itu berakhirlah 3 trailer menarik dan sekarang kita akan ke trailer menarik kita yang keempat. Bye-bye DCEU, hello MCU. Oh, ni favourite Alright, so segmen ini adalah tentang She-Hulk Attorney at Law. So yes, aku rasa Nazir dah bersedia. So jom kita load the clip. Ready to cry. Bro, She-Hulk bro, bukan Black Panther bro. Oh, sorry. Aduh. Akan keluar sampah di cry kita simpan. Kita simpan. Sila tukar aku Okay, dah siap tu. Kan gua lagu Shrek sampah di Somebody. Macam sial. Okay, ready. Alright guys, jom. Let's go. Macam Westworld je ni. Macam Westworld. Air horn. Wow. She's oh man. Still in control, no overwhelming
strong feelings of rage. Death by Snoo Snoo. You revert back to Gen 4. Yeah, man. Is pure horn really necessary? For comedy, absolutely. The CG looks smooth, man. Dalam scene tadi. A lot better than Itulah, the Alhamdulillah. first. Okay lah. Betul. Itu Tapi tadi tak berapa siap lah ramai- korang ni. Tapi berapa ramai VFX artis terkorban lah buat series. Itulah kan. Asks surveillance. Gua nampak smooth sikit adanya pihak. Gua nampak okey. Dia lagi terror tu daripada Incredible Hulk. Itulah. I think that will be a problem to some fans. But clearly, Tapi memang betul pun dia, sebab dia macam mana cakap. Kalau dalam komik dia memang bijak sikit. Dia Sebab lagi Hulk kan in patutnya control betul. kan. This is my favourite, bro. Bila dia cakap dekat screen. Hot wall. Ya betul Hulk. Ini ya. Dia cakap dekat apa siap. Or sending you some humans are coming out of the woodwork. Dia market in the middle lah. Macam Deadpool. And I want the She-Hulk to be the face of it. Jennifer Lewis. Yeah. Abo. Datang balik dia. Mr. Blue. Mr. Blue. Yeah, that's quite alright. oh. People only care Okay, if macam it's tu. not representing Emil Blonsky. I think they care because they're like, hey, that girl's great. So, Bay sudah datang. Tatiana. Titania. Kenapa baju dia tak koyak tu? I'm not proud Itu of aku tak faham. Oh, tak boleh. Wait, as Oh, Wong pun ada. Wong. on the edge of a precipice. Siapa I end up pakai flail? a few things in my book. Oh, that is the absorbing man. The book of Oh. Lepas tu nanti ada wrecking crew sekejap aku. Ada wrecking crew. Mata wrecking crew. Style gila. let's do this. Ni wrecking crew. Ini dia orang lah ni. Ha. Patut lah. Itu. Lepas tu ada Titania ni. It's way cooler than you were attracted and got all the attention from everyone. I think I'm jealous. Is that what I'm feeling? Oh, jealous ya. Nice, man. This is way better. Ada lagi lah. Can we replay that last part? Can we replay the Betul terlepas. Aduh, laju sangat lah. Asal? Laju sangat. Jangan cakap. Nazir boleh mainkan balik tak bahagian terakhir tadi? Apa dia? Bahagian terakhir tadi. Belakang boleh kan mainkan sikit Belakang sikit lagi. Sekejap. Lagi sikit. Ya. Aku lupa. Dekat Syihak tu. Kat Syihak akhirah. Play. Silakan. Bau tak tanya. Ni betul. Abang Modok mesti Credible. Betul ada Batman. Oh, ya, punya Ada Batman hal, kan? tu dalam cerita ni. Batman buat penampilan. Cameo. Lawyer punya hal. Mesti ada. Hai, kalau aku pula. Alright, so kita ada 3 soalan dalam segmen ini. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah reaksi satu ayat anda terhadap trailer ini yang akhirnya menonjolkan She-Hulk breaking the fourth wall seperti di halaman komik way before Deadpool since the 70s. So silakan. Okay, aku rasa dulu aku macam pernah cakap lah, one of the charms of this series yang aku nak tengok translated to the series is she handles cases for the superpowered. So on one hand, you have your trademark courtroom drama, which we have a section of fans suka. But the ones who love the more fantastical things will have that too. Pasal it's a courtroom drama about superpowered criminals and individuals. So if that is what the show is about, I'm gonna like really love that because it's gonna be absolutely bonkers. So you didn't really see that in the first trailer. Tapi in this trailer, it really looks like they're gonna go all out in that direction, which I am obviously super happy with. But then, tidak ada pula scene dia break down the fourth wall kan. So macam wow. I underestimated Marvel lah. I think it's gonna be a faithful adaptation of the source material. And after this particular trailer, I really have high hopes for this series.
It looks like it's going to be bonkers. It looks like it's going to be absolutely fun. And of course, if expectations and excitement is not high enough already, then you have that final clip. So the good lawyer himself is here, and no doubt is going to get embroiled with She-Hulk in this thing. So I hope what's going to happen is that you're going to see these two lawyers' face in the courtroom and in the street. So aku rasa lah, I have a feeling they'll be on opposite ends of a case, and that will make for some really, really interesting banter and the showdown outside of the court. Because as we know, Daredevil punya sense of justice ni kadang-kadang kelakar sikit. Dia nak buat things by the book. The law must win to properly eradicate crime. But when shit doesn't go his way in the courtroom, dia pergi belasah orang dekat luar. As Daredevil. Belasah orang. So I have a feeling sebab kalau tengok She-Hulk, it seems like I think she'll be taking the case for Abomination. I will probably be defending him for some reason. And I think some victim of Abomination ke apa benda tak tahu lah masa dia wreck the city, that will be represented by Matt Murdock. But maybe because She-Hulk won that courtroom exchange ke macam mana ke, dia, she rescued Abomination somehow. And then Matt Murdock with his typical hypocritical style of justice, Mina ni, okay, kat luar padang aku jumpa kau. So I think that's aku kalah dalam court tapi aku lempang kau nanti. I think that will be funny. Kau tengok kan macam dia kononnya nak jail Wilson Fisk dulu kan. Oh, dia rasuah itu ini dia keluar. Aku jumpa kat luar. Kita lawan. So I think that is such an exciting point of conflict between two absolutely iconic characters. And in the trailers, they show that breaking the fourth wall, taking on like the court cases of superhuman beings. So what else do you want to be excited for She-Hulk movie series? So I'm game. Bring it on. Bring it on. Yeah, man. Biasalah bro. Kita dapat 9 episod. 9 episod bro, bukan 6 9 kan. Yeah, tak sabar. Alright, soalan kedua adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang kehadiran pelbagai cameo di dalam siri ini, daripada The Hulk lah, kepada Abomination lah, kepada Wong, serta finally Daredevil. Ni macam all star cast ya, dia punya cameo tu. Alah. Cover 70-an tu. Yes, dia break down fourth wall. This the first time She-Hulk break the fourth wall. Masa the first run Savage She-Hulk, aku rasa dia tak break the fourth wall. Masa tu macam serius lagi sebab masa tu dia memang jadi betul-betul savage. Dia macam jadi Hulk lah. Yang ganas boleh fikir ganas. So masa dia ni dia jadi the sensational She-Hulk. So sensational ni dia jadi macam Professor Hulk tu dia berfikir. So dia ikut yang ni lah. Dia maksudnya akan ikut yang ni lah. So She-Hulk ni macam nak cakap aku masa mula-mula tu pun aku dah kerisauan dah ada sebab macam mana diorang nak buat CGI She-Hulk ni kan, sebab dia perempuan yang badan tough tinggi sedikit kan. So benda tu tricky. So masa keluar yang kira teaser yang first tu, tengok orang nampak macam Fiona kan. Semua orang pun bising kan. Aku macam dah kecewa sikit lah sebab aku pun favourite She-Hulk. Kalau tak ada aku beli komik ni kan. So macam alamak, aku dah agak aku punya kerisauan tu dah jadi betul kan. Macam aduh, tak biasa je ni lah. Kalau aku fikir balik kan, tapi kenapa diorang boleh buat Hulk jadi perfect? Kau tengok Hulk tu macam real person tau. Masa dia jadi Hulk, masa dia jadi Dr. Banner, bertahun-tahun render bro. Ada itu, file tu dah bertahun-tahun kot. Itulah. So aku cakap tak mungkin diorang tak boleh betul kan. So bagus juga bila dia tunjuk kelemahan dia. So bila fan bising, ada kena take note lah. So bila kau tengok yang trailer baru ni, alhamdulillah nampak okey sikit lah. Kau nampak lah dia realistik sikit, tak nampak kartun lah. Dia nampak hijau pekat jadi hijau cair tu. Nampaklah hijau dia berubah. Yes, dia ada render power lah. Dia tak nampak Sonic, perfect macam dia tak nampak macam perfect macam hak yang kita dapat. Tapi at least better lah daripada yang sebelum ni kan. TV series kan, better lah. Betul lah, TV series bagus lah kau dah dapat macam ni. So hopefully sebab aku percaya pelakon dia tu
boleh bawa watak Jennifer ni dengan bagus. So kita risaukan dari CGI tu. So bila CGI tu dah okey, baru kita boleh layan cerita ni dengan senang hati lah. Lepas tu bila kau ada cameo daripada Hulk, sebab tapi ada logik juga tau. Sebab apa? Kenapa Hulk dia dalam momen Bruce Banner punya Hulk tau, Professor Hulk punya ni. Sebab kalau kau bagi Hulk yang masa Incredible lagi, masa yang ganas yang tak boleh cakap, gila kau mengamuk kan, so kau tak akan dapat darah kau dapat darah tu, kau akan dapat savage si Hulk tau. Kau dapat si Hulk yang berlainan, yang ganas. So bila kau dapat darah Dr. Banner yang dah cool down, yang dah boleh berfikir, so darah tu transition tu dapat dekat ni, baru kau dapat si Hulk yang macam ni, yang boleh berfikir juga. So logik dia kat situ. Dalam komik tak ada pun, tapi kat sini aku rasa dia dah cantik lah dia susun tu. Sebab dia memang transition darah tu. Hopefully ada juga transition darah Hulk, sebab kau tak macam ni dia dapat power kan. So itu logik dia masa untuk Hulk. Lepas tu kita dapat Abomination. Itu pun bagus juga sebab selamatlah si Amy tu dapat job lah kan. Dia dah tak ada job. Dah lah kau nak tunggu job dengan apa nama yang buat Pulp Fiction, lupa aku. Quentin Tarantino. By the way, watak dia dah mati dalam filem Quentin tu. Dah lama mati bro. Tak, at least dia kroni. Kau boleh pakai balik banyak kali macam Samuel Jackson. Tapi kau nak tunggu Quentin punya filem berapa tahun sekali. So kesian dia tak ada job. So selamat ni dia ada job. So okey lah, sebab kalau Abomination saja CGI, kau tak perlukan dia ni. So kau nampak watak dia as a human, bagus. Sebab dia berlakon bagus. Sebab apa? Kau fikir sebenarnya dia ni pun tak logik tau. Dia ni seorang yang pendek, yang kecil. Macam mana boleh jadi askar? Memang tak masuk akal. Tapi dia punya lakonan tu sangat convincing. Kau percaya dia seorang yang ruthless, askar yang berpengalaman, yang power gila. Kau lupa pasal dia punya pendek tu. Macam mana kau lupa Hugh Jackman tinggi sebab dia watak dia bagus. Macam tu lah. So dia pelakon yang bagus. Bila dia datang balik, seronok lah. Mungkin jadi komedi relief kan, tapi tak kisah, janji dia ada balik kan. Tapi Duan macam kau cakap tu, aku teringat satu scene belum kata, walaupun dia pendek tapi dia berlakon memang lupa semua tu. Nampak dia memang ruthless askar. Masa bila tu aku rasa dia the first and only human MCU yang jerit kat muka The Hulk depan-depan tu ya, masa dia mengamuk. Betul. Yang dia tak perhatian, kau ni pal sekarang tu kena lempar. Sebab masa tu kan dia supposed serum. Dia kuat sikit. Dia ingat dia boleh gaduh lah. Dia kena lempang, badan semua macam ni lah. Tangan-tangan semua lipat lah. Best dia maki Hulk depan-depan tu, dia tak puas hati kan. Sakit. Style. Dia memang style. Cerita Incredible Hulk tu memang best lah. Cuma sayang diorang tak sama dunia ni lah. Lepas tu last sekali Daredevil ni memang kita semua mengharapkan sebab dia attorney at law kan. So Daredevil pun dalam komik Shia pun banyak kali berjumpa sebab diorang masuk court kan. Tapi kita expect dia datang as Matt Murdock kan, sebab kat court kan. Tapi bila kau tunjuk Daredevil berguling-guling macam tu dengan kostum klasik kali kuning dia tu, mungkin korang tak nampak lah. Dia sebenarnya dia merah gelap, hitam. Lepas tu tengah-tengah dia ada kuning sedikit tau. Dia tak semua kuning lah. Ada kuning sedikit. So tu ada first kostum dia masa Daredevil yang mula-mula. So dia macam dia ambil balik. So macam wah, ini the new version Daredevil lah. Macam weh, seronok gila. Macam tak sabar apa dialog di antara diorang ni kan. Tapi aku betul. Tapi aku nak tengok juga Matt Murdock dalam court lah. Tak nak lah antara ni. Sebab dalam court pun nak tengok macam mana diorang bergaduh. Lepas tu baru jumpa kat atas roof tu. Baru dia. Lepas tu dia cakap, I am a good lawyer. Nanti dia caw bro. Dia caw. Matt Murdock kata, you a good lawyer. Lepas tu Syed kata, you good lawyer, I'm a incredible lawyer. Kata Matt Murdock macam biasa. Dia kalah dalam court. Kau kat luar ni kau standby. Kau tunggu kat parking kata. Kau tunggu kat parking kata. Kau tunggu kat parking. Sekolah aku pukul kau. Jaga-jaga orang buta dengan kayu. Jaga-jaga. So memang Shihak ni memang hopefully best lah. Sebab kalau kau tengok kan Shihak dah lah dia bagi episod yang banyak tau. Berapa minit kita tak tahu. Kemungkinan dapat kat 40 minit kan macam yang lain. So nak nampak kat sini
memang Marvel take it Shihad ni seriously lah. Lepas tu kau tengok macam mana cerita dia, aku boleh bayangkan each episode kemungkinan habis-habis dekat situ tau. Macam dia ada satu masalah. Dia macam cerita-cerita yang kau tengok kat dalam TV. Okay, kau ada satu kes. Polis lah, ada satu kes. Yes, cerita polis lah. Satu kes habis, satu kes habis kat situ. Tapi at the end nanti semua akan merangkumi, akan dapat yang the end punya produk lah kan. So bila satu kes habis tu, dia satu kes berbeza, akan dapat superhero ataupun super villain berbeza tau. So sangat banyak. Lepas tu dia introducekan the new villain macam Wrecking Crew tu kan. Wrecking Crew tu memang kalau kau tengok dulu macam Wrecking Crew ni macam watak pikisan kan. Tapi akhirnya keluar juga, tak kisahlah kalau dia tak sama macam komik. Betul lah. Tak kisah kalau dia tak sama dalam komik, dia bodoh macam mana pun kan. At least kau dah introduce juga Wrecking Crew. Lepas tu kau ada introduce Zombie Man, semua yang aku ni kena mengena dengan Shihad dan Hak lah kan. So memang sangat best lah. Hopefully this a good run lah, sebab memang aku percayalah. Believe Shihad. Please make it happen. Nice. Aku happy pasal lepas 2 siri Marvel yang tak ada cameo langsung, Moon Knight dengan Miss Marvel, kau dah bagi maximum cameo dalam siri ni. Ambil kau. Alright, soalan terakhir untuk segmen ini adalah untuk Nazher. Apakah pendapat anda tentang lead villain trailer ini, iaitu Titania, lakonan Jamila Jamil daripada The Good Place, yang nampak agak lame, nampak agak lame. So I know dia akan diikuti oleh The Wrecking Crew, but aku tak suka dia punya suit dalam court tu memang macam sampah gila tu. Silakan pendapat kau. Jamila, what is this behavior? Jamila selalu pakai baju hot kot dalam The Good Place kan. Tahu tak Betul. apa? Dia punya sass tu. Dia baju macam murahan gila kot. But aku rasa Tatiana ni will be the most upbringing punya watak lah. I know it's gonna be the Wrecking Crew, but dia yang paling pecok lah kita cakap dalam the whole 9 episode. Dia akan jadi yang paling pecok with the Shihab. But also aku interested dengan Wong. Wong ni dia ni macam pencacai dah, macam pergi sana pergi sini. Dia macam Nick Fury. Nick Fury versi Chinese lah. Aku tak cakap. Dia boleh versi dia apa, pergi tengok tu, pergi tengok ni. Aku rasa kita akan visit. I think Tatiana will have like a prominent role, of course, for sure. And you know, I'm gonna see how it is. And you know, hey, for the past nine weeks, we're gonna say Mak kau hijau every week for sure. Betul lah. You go green, I go green. Mak kau hijau, semua hijau. Alright, so that's all for me. Okay, so kita ada 15 soalan dan komen yang aku akan bacakan sekarang. Alright, so yang pertama adalah daripada Okay, so yang pertama, pada pendapat panelis, berapakah rating untuk suit The Devil yang baru berwarna kuning tu? I don't know, kita baru nampak sikit je, kita tak nampak dia dengan mask ni yang warna kuning. Kan. Need to see the full body shot lah, boleh rate. Honestly, kostum Netflix The Devil tu my favourite lah kan. So nampak realistik gila. Betul, realistik. So hopefully yang warna kuning ni dia seakan-akan tu, tapi aku harap akan jadi better than the Netflix suit lah. Tapi semua macam mana pun tak boleh lawan suit ni apa nama? Tak boleh lawan suit siapa tu yang original The Devil lah. Oh, Ben Affleck. Kau Ben Affleck. Suit PVC tu. Suit PVC. Masa 2004 kau power gila suit Devil ni kan. Dia punya mata merah siut. Ada kaca tu. Kau mana boleh, kau tak terfikir punya. Time tu 2004 kira power kot suit tu. Nampak macam suit S&M je bro. Macam nak buat benda lain je. Bukan nak menyelamatkan keadaan. Nak memudaratkan lagi tu. Okay, seterusnya mungkin aktif bertanya, kenapa Bruce Banner Hulk kena nerf dekat MCU? Jawapan ni simple, pasal Universal Studios has the distribution rights untuk Hulk. So bila kau tak boleh buat filem dengan Hulk ni, dia akan jadi watak sampingan je lah forever. Pasal Marvel tak nak bagi duit
dekat Universal Studios. Tapi kalau dengar rumours dia nak buat World War Hulk, tak tahulah kan. Aku rasa Dia dia macam sekarang tahu je ni bro. tak, Kepala tak tahu je, bro. aku definitely nak tengok World War Hulk obviously. But sahabat baik kita, Taika has effectively fucked up that storyline by Yeah, ruining man. Planet Hulk. Saka. So macam mana je World War Hulk aku tak tahulah. Boleh, nanti Taika akan jadi director lah World War Hulk. Macam sial je. Alright, seterusnya kita ada soalan daripada yang ni aku akan baca selepas ni. Banyak orang tanya tentang segmen ke-6 kita. Yes, juga segmen ke-6. Okey, seterusnya El Mundo bertanya, She-Hulk ni during the blip ke? I think it's a mixture. Aku rasa semua babak-babak dengan the Hulk tu ialah flashback during the blip. Betul. Sebab tangan dia tak rosak. Tangan dia tak rosak lagi lah. And then eventually dia akan jadi selepas tu. So pasal yang semua scene-scene yang dia jadi lawyer tu adalah di DODC the Department of Damage Control. So it's the same prison yang kita nampak Genie daripada Miss Marvel tu menyelinap keluar. She's going to be working in the same building as a lawyer. So that's why they are a mixture of timelines. I think blip after Endgame and also current 2025 MCU timeline. Alright, seterusnya kita ada 3 soalan daripada Meh. Abu akan jadi baik ke lepas bernamaste dengan Wong? Aku rasa tak. Wong hanya menjadi penjaga dia sahaja. Kenapa Wong masih bercakap pasal Book of Vishanti walaupun sudah burn? Aku rasa pasal dia miss lah Book of Vishanti tu. Kemudian teori Brazil itu bukan Daredevil guys. Itu Frogman. Frogman kali kuning. Baju hijau bro. Frogman hijau. Frogman ada kayu bro. Ni tangan dia bukan tengok dah baju merah, dada dia pun dah baju merah. Aku rasa Daredevil kot. Aku rasa. Tak nak buat boner pula sini. Jangan. Cukup-cukup lah. Seterusnya, Badweather bertanya, dalam series ini Frogman villain ataupun hero? Most likely dia ada 2 versi Frogman, ayah dengan anak. So ayah dia adalah villain, manakala anak dia merupakan seorang hero. I think the version that we will be seeing will be the son yang cuba tak nak ikut in the footsteps of the father and nak menjadi seorang hero. Alright, seterusnya Namaste bertanya, She-Hulk boleh jadi manusia balik kan? Dalam komik tak, it was a one time thing. Dia forever stuck in the She-Hulk form. So aku quite pelik kenapa dalam scene-scene dekat pulau dengan Hulk tu dia kata, masa tidur awak tukar balik jadi Jennifer. So apa pendapat kaki komik kita, Duan? Silakan. Sebab kau kena fikir, kau dah bayar aktor dia tau. So kau kenalah bagi dia screen time. Kalau all the way CGI, kau tak mengamuk VFX punya artis. Memang terbalik meja komputer tu. Mengamuk dia kan. Kenalah buat nampak ni kau dah bayar dia. Itu yang dari segi side ni lah. Betul. Sebab coincidentally hari ni aku baca ada online artikel pasal the showrunners of She-Hulk ni. Depa pun were discussing on the fact yang depa pun sebenarnya memang dia bukanlah kata macam menyusahkan, but it's quite a challenge when your main character, dia punya battle form is a CGI, fully CGI punya character tau. So depa kata depa pun mengalami kesukaran. Depa tahulah kalau boleh tak nak lah in your face selalu that CGI character sebab dia nampak all the flaws lah apalah. So they have to use her sparingly lah macam tu, the She-Hulk form tu. So I think they revert balik, tak apalah. Lain pada komik Multiverse. Betul. Ya. Yang ini lebih kepada kita tak nak pekerja VFX kita bunuh diri. Ya, ini pun dia orang dah komplain kau nak dia 24 jam jadi She-Hulk tu. Satgi ada studio nak bakar dia. Kau tambah lagi apa Phase 5, Phase 6 kan, mengamuk lah member. Tak, tu lah. Alright, seterusnya LOKI bertanya, adakah Luke Cage akan turun padang dalam She-Hulk? I think it's too early. Aku rasa kita tunggu Daredevil punya series dulu. Maybe dalam Daredevil punya 18 episod tu kau akan slowly jumpa ahli-ahli paling banyak shoot. Tapi depa kena cast Mother's Milk. Itu choice aku. Mother's Milk betul lah. Yelah. Dia ada the charm, dia ada the swagger, dia ada the physical, ada the body. Yes. Serious loh, come on. Dia pakai baju DMX ke apa, aku macam Tapi betul, tapi kalau
kalau dia nak ataupun fan kena buat petition, dia kena lobby macam mana Macam currency. semua orang lobby dekat Marvel, dia kena lobby juga. Sekarang itu je cara kau dapat job. Ryan Gosling pun dah lobby nak jadi Ghost Rider, walaupun aku tengok macam tak kena langsung. Tapi kalau kau lobby, Marvel akan bagi you chance tau. Macam mana Pengasas dapat watak dia, John Burton dapat watak dia, Tom Holland dapat watak dia. Semua dengan lobby. Sanchi tu kau dapat, Stimuli dapat dia. Even nama-nama Tarek Egerton. Maksud Bella Imani pun dapat macam tu juga. Kalau betul Mother Smith tu dia nak go beyond dia kenalah. Sebab aku rasa fan favorite dia. Memang kena tu, perfect. Oh, serius. Simple. Dalam dunia ni kalau aku tak minta aku tak dapat. Itu je. Betul. Alright. Seterusnya Fat Keep It Loki bertanya ya. Amber Heard dulu bertanya. Pendapat panelis, adakah Titania will be the only villain in the show or will Volcano tag team with Titania? Harapan aku adalah eventually kita akan dapat nampak She-Hulk dengan Titania dan Volcano akan buat fight club diorang. I so want to see that fight club. Jumpa seminggu sekali just to beat the shit out of each other. So I don't know if Volcano is going to be in it, but I hope she will be in there. But bukan Titania is the only villain. I think Wrecking Crew will be there as well. Wrecking Crew pun terang dah ada. So kau akan dapat supporting cast of She-Hulk ni series most of the time. Seterusnya, wow, banyak soalan menyimpang ni. Fat Keep It Loki bertanya ya. Wong tengah ada kes dengan Cypher, boleh jadi potential new MCU character tak? I think Wong was there untuk menjaga Emil Blonsky masa dia kena masuk dalam court. Tapi but I still haven't made that connection. Why Wong dengan Abomination, Didibo? I think maybe they'll explain nanti, tak tahulah, but I don't see why they've been paired so far. Kalau teori Brazil aku adalah Abomination tu macam dia akan jadi macam totem ke apa, punca Wong untuk minta tolong dia untuk cari Fin Foam. Sebab dia macam dragon sikit kan. Dia perlukan tu untuk jadi totem, so dia boleh bercakap kan ni kan. Tapi dia tak tahu. Jadi dia cari Fin Foam ke apa kan. Tak ada, tu aku teori Brazil lah. Dari Brazil di situ. Alright. Kita ada third last question. El Mundo bertanya, She-Hulk ni adakah ia the last MCU TV series untuk Phase 4? Tidak. Kita masih ada 7 siri TV yang tidak didedahkan oleh Kevin Feige. Tak Phase 4 lah dia tanya, Phase 4. Phase 4 ni lah. There are still a few more TV series. At least 3 lagi ataupun 2 lagi yang kita tak nampak. Tapi kita akan bincangkan dalam kita punya segmen yang ke-6. So nantikan. Okay. Seterusnya Amir Fikri bertanya, kuasa Titania apa ya? So basically Titania ada superhuman strength, dia ada superhuman stamina, superhuman durability, dan dia ada expertise in brawling. So dia pandai lawan. So tapi Titania aku tak silap aku, dia kalau kat dalam komik dengan game aku pesan, dia ada rantai kan, dia pakai buat senjata kan, rantai tu. Bukan rantai chain tu macam dia buat libas-libas. Kau tak silap aku lah. Okay. Tak ingat pula aku. Aku tahu dalam game tahu Absorbing Man is the one yang ada chain flail tu. Itu yang ball tu. Tak, Titania ni dia just chain je. Dia macam Ghost Rider punya chain. Untuk dia lipas kau. Okay. Kau tak silap aku lah. I guess that gives her range lah in attacks. Kalau kau nak kau kena datang dekat-dekat. So bila kau ada chain tu kau ada range lah. Seterusnya agak-agaknya ada chance tak kalau Hot Toys nak keluarkan mainan Daredevil yang baru ni after TV series She-Hulk? Masalahnya Daredevil lama pun tak ada. Hot Toys tak ambil pun. Jawapan aku ialah never say never lah. Itulah. Pasal sekarang dah bukan bawa Netflix, sekarang dah bawa Marvel Studios. Kan. Mesti ada punya lah maksudnya. Say yes terus. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke trailer menarik kita yang terakhir malam ini. Alright, so aku rasa Nazir dah load dah. Ini pada aku adalah trailer tersedih daripada San Diego Comic Con weekend. Kalau kau tengok reaction pun banyak orang react menangis je. Harap-harap kita punya panelist tak menangis. Let's go.
Let's go. Right. Laki lah. Tu zigurat belakang tu. Zigurat. Aztec kan? Aztec. Artistik gila tu trailer ni. Hey. Cantik gila. Is this a funeral? It looks like a wedding. Ya. Tak, dia tu Funeral. funeral untuk Chadwick Boseman punya watak tercalak. Dia tukar sebab susu funeral color black kan, tapi orang color putih Ni Ni pun memang ialah funeral nekropolis. Makam kepada tercalak. Apa of the dead apa nama tempat tu? Necropolis of the City of the Dead. Ya. Namo. Tu Nemo lah. Nemo. Itu dia. Ini Atlantis punya Uber. Inilah punca. I think So semuanya salah Ironheart ni. Salah Ironheart lah. apa benda lah dia orang buat. Ya jahat. Rumah siapa sebab tu? Dia ambil angle dari belakang je bro. Yes sir. Aduh. Avatar. Baku betul Baku on the front line. Tiba-tiba banjir. Wakanda banjir ke? Bila cari pasal dengan Atlantis, Dia terus kasi banjir ke? let's go. Itu dia. The Panther lives on. Wakanda forever. Wakanda. Alright. Terbaik. Tak ada penis yang menangis kali ni, tapi sebab tu adalah sebab. Okay. So untuk segmen ni kita ada 3 soalan juga. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah reaksi serta anda terhadap trailer ini? Dan dari segi sentuhan lensa pengarah Ryan Coogler kepada penggunaan muzik Bob Marley's No Woman No Cry serta lakonan Angela Bassett sebagai Queen Ramonda yang moving AF. Silakan. I mean, first of all, let's just appreciate the fact that Ryan Coogler had a very difficult task on his hands. So I mean, you talk about all the Marvel movies this year yang stumbled pasal COVID, pasal this unprecedented scheduling troubles and all this kan. Imagine like Ryan Coogler going through the same thing and also the death of his main star, and like and this is like the first movie yang betul-betul represent black people in a heroic light, and then that tokoh tu has passed away, and then the layers and layers and layers of unprecedented hurdles that Ryan Coogler has to face, and he comes up with I think one of the most emotional trailers in a long time. So that is just testament to his prowess as a director lah to me. So memang much applause to him lah. Like like I put my hands up. Like this guy is really something lah. And you put all this on top of the fact that initially Ryan Coogler tak nak buat kan sequel lah. Dia macam he didn't want to helm this because how like where does he start even kan. So through the odds, like I said, they cut one of the most best and emotional trailers you've seen in a long time, honestly. Memang chills down your spine. You go through all these emotions and everything, and the selection of the music too. I like how macam it's in a way macam meta as fuck now. Sebab people were worried about this production, and people are mourning the death of Chadwick Boseman, obviously.
And then bila tahu jalan cerita dia keluar, it's about, you know, Wakanda going all out a war with the powerful Atlanteans. Tapi lagu dia macam throughout the trailer, everything's gonna be alright. Oh, dia macam very mellow but very reassuring, very hopeful but very somber. Macam I don't know how they thought like, macam mana dia boleh terfikir to cut this trailer. Memang genius gila lah, invoking like all these emotions and everything. And needless to say, I'm just really fucking hyped for this show. And I'm gonna like put my neck out there and say I really think this movie will be very good, and I believe it'll be the perfect closure to Phase 4 somewhat. And I know it's premature to say judging by the trailer alone, but I don't know, to me in this trailer it shows that Ryan Coogler has a level of care for his product that is not really seen in much of the movies in Phase 4 so far lah. So dalam trailer tu saya you see that he gives a damn about the show. Kadang-kadang orang macam, I understand, I complain about representation yang over juga sometimes, but I think in this instance they really got the right guy. I think this is something that can only be pulled off by a black guy, by a black director, because they feel for this issue, this representation, and this sadness at losing the champion of all that at a level that, you know, people who are not blacks could not possibly reach. And he translate that into, you know, into his art form, into his craft. So I again very much respect to that. The trailer did its job. Me and millions of other people just simply cannot wait for this movie. So again, just bring it on, Black Panther. I'm pretty sure, bring your tissue boxes. We will definitely cry in the darkness of the cinema at a few parts for sure. But and at the same time, you also can't wait for the badassery of Namor and the Atlanteans. So it's gonna be a ride. It is gonna be a ride. Yeah. So itulah. By the way, pilihan lagu No Woman No Cry tu dia ada maksud dia. Sebenarnya dia bukan No Woman No Cry. Bukan literally maksudnya bila tak ada perempuan kau kau tak perlu nangis. Dia ada comma tau. No woman no cry. Maksudnya the song is about woman. Maksudnya bila kau kehilangan laki kau jangan nangis. You can still be strong. Everything is going to be alright. So it just flips the whole thing on the script just by adding one comma. No woman no cry. Tapi asalnya lagu tu memang untuk memang untuk tu kan. So dia tambah koma untuk version Black Panther memang logik gila lah. And the other thing I like about the trailer, another thing pasal kau cakap pasal music lah, we go back to pasal music tadi, like how you know the level of detail and thought they put into this trailer. Macam like I said, sometimes a movie nak tunjuk movie tu sedih. Sometimes a movie nak tunjuk yang movie tu macam badass, full of action. These are like two completely different genres lah, you could say, macam so to speak kan. Tapi in this show, by the music alone, dia boleh transition between, bukan transition, they mix sadness and an impending all-out cool war in the single music. Okay, pula dia macam very slowly everything's gonna be alright. You have the somber scenes, right? And then kalau consider the song like it starts to pick up. It's still saying the same thing. Tapi everything's gonna be alright, makin laju, makin dekat, makin upbeat, and then dia habiskan Dora Milaje jumping off the walls, jumping down on the Atlantean wall. Macam, woo, let's go. Terror tu. Cara dia guna lagu tu, and then dia make the beat faster. Dang. Like how do you mix like sadness and mourning and a real person died, no? Tapi with a badass brawling, between these meta-humans kind of fights. How do you even mix these two things? And by just using music alone now, saying the same thing over and over again. Macam, props. Seriously. Props to this guy. Props to Ryan Coogler. Seriously. Yeah.
Alright, soalan kedua adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang spoiler daripada Lego beberapa hari lepas bahawa Shuri bakal mengambil alih legacy Black Panther dalam sequel ini? Dalam komik memang dah sama dah, tapi pada aku Letitia Wright tu kurus keding tu. Memang tak jadi tu. So silakan. Aku Nakio lagi sesuai ya, entahlah. Betul. Submariner. Oh, gila lah. Berapa kau beli komik ni? Kau beli 50 sen? Murah Ini gila kan? RM10 kot. Saya ingat RM10 komik lama ni. Dia tak naik harga sangat. Okay. So sebab benda bukan spoiler pun, kita dah tahu dah. Dia bukanlah macam Shumagorat tu kan. Shumagorat tu jadi Gorgon tu, itu spoiler. Itu memang celaka. So aku rasa benda ni kita dah tahu dah. Matter of time je bila kau tahu dalam movie atau tontonan. Cuma akhirnya Ryan Coogler jawab juga apa yang dia nak buat dengan Black Panther. So masa dulu orang tanya, kau tak nak jawab. Kau cakap tak nak tukar pelakon, tak nak bagi dekat orang lain, tak nak CGI, Tak nak matikan pun dia cakap. Tak nak matikan sama sebab orang marah. Kan ni baru kita dapat jawapan, baru kau tahu akur. Sebab kau nak buat macam mana? Kau kena matikan juga otak tu. So bila kau buat macam ni, okey lah, bagus lah. Maknanya terjawab. Walaupun terjawab dalam trailer, tapi aku rasa dia tak verbally, dia tak cakap pun yang dia matikan tau. Dia still macam tak tahulah kenapa dia nak bermain-main minds game ni kan. Aku pun tak faham lah kenapa dia buat macam tu. Cuma kalau tengok sini memang betul dia dengan lagu yang sedih No More No Cry tu, dengan scene nampak funeral semua tu kan. So memang confirm dia dah matikan watak T'Challa ni lah, which is good for the story and good for the the actor himself lah. Sebab dia dah pass away kan. So macam mana kau nak sambung ni kan. So kau boleh sambung legacy je lah. So decision yang bagus lah. So kita pun dah tahu memang eventually Shuri, selamatlah Shuri dalam komik pun jadi Black Panther pun semua. Cuma aku tak tahu lah dia akan permanently jadi Black Panther ke, ataupun ada few others people yang akan jadi Black Panther juga. Aku macam marahkan biarlah ramai sikit Black Panther. Aku macam tak macam aku bukan nak cakap aku seksis ke apa kan, sebab dia ni kan macam terlalu kurus. Kau tengok dalam first Black Panther pun dia tak ada steam gaduh pun. Dia tembak je, dia tak ada. Betul. So dia macam not built for Black Panther tau. Hand to hand combat tu tak ada. Boleh pakai double apa semua. Ada, tapi dia kalau tak silap aku dalam komik pun Shuri jadi Panther kejap je kan. Dia macam tak lama. Kejap je. Kejap je macam dia ganti sebab T'Challa tak ada. So dia ganti kejap. So jadi sekarang ni dia takkan ikut komik lah kan. So dia sekarang ni nak nampak gaya permanent. Aku cuma mengharapkan ada orang lain backup dia lah. Kalau tengok kat sekarang ni yang the next person Mbaku lah kot. Sebabnya ni apa nama, Killmonger dah tak ada. Unless dia buat Killmonger datang balik hidup lagi ke kan? Sebenarnya tak tahulah nak kata hidup tu dah. Dah tunjuk dia mati kat situ dah. So kita tak tahulah. So kat sini lepas tu watak Nemo tu pula, aduh, macam mana kita semua kecewa lah kan. Nemo dah bukan, kau tengok muka Nemo ni, aku tunjuk balik muka Nemo ni. Ada nampak Mexican tak? Tak nampak langsung kan? Asia. Macam dengan mata sepet dengan ni apa tu. Mana Mexican dia? Mana dia tindik hidung lah apalah, mana ada? Tak ada langsung. So memang dia ikut suka hati lah. Sebab sayang lah, sebab Nemo ni adalah antara the first Marvel superhero masa komik Marvel keluar mula-mula dulu. Masa zaman Nemo Marvel dengan Human Torch. Number one. Marvel Comic issue number one. Yes. The first. Dia, Nemo, Human Torch, the original Human Torch lah. Dengan apa soal? Ada seorang lagi kata mereka kan komik lain tu. So bila dia tu record tukar totally semua ni, sebab kan tak nak samakan dengan Aquaman, macam sayang lah. Tapi dia macam ni lah, kita memang kecewa, fan punya komik memang kecewa. Tapi kalau pelakon ni dapat bawa watak tu dengan bagus, sebab kita terlupa dia punya kelemahan sebab dia tukar background dia. Kalau dia bawa watak dengan sangat bagus, okay, aku boleh terima lagi. Sekarang kita kena tengok dulu dia boleh bawa atau boleh bawa.
dah dengan misai aku. Nemo tak pernah ada misai tu. Adalah Betul pernah dah, beberapa betul kali. Tapi dia clean shave kot. Itu pun kau tapi nak Duan, tukar juga. Aduh. one thing yang kelakar kita tengok karakter macam guna DC as reference kan. Depa pun ada underwater guy tukar jadi brown guy tapi improvement tau. So Betul. Manalah tahu. Betul sebab Aquaman yang Jason Momoa tu pun lagilah. Aquaman dah lah rambut blonde. Lagi dah rambut blonde. Nama apa, lepas tu muka memang Caucasian habis. Dengan badan dia pun tak besar, build dia tak besar sangat. Dia just nice kan. Dengan blondie muka jambu gila. Tu kau bagi kau bagi macam Samoan punya orang, rambut yang ketak-ketak, dengan muka gangster gila, saya ada parut kat kening, dengan janggut semua ni, tapi likeable. Tu aku cakap. Tapi better. Sebab apa dia kata, sebab dia ni laut, so orang laut adalah orang Samoan ke macam tu lah kan. So macam dia logik kat situ. So ni dia kata okay, ni kita ada aesthetic so kita ambil Mexican. Okay, kalau dia boleh buat macam mana Jason Momoa buat, mana kita dah lupakan dia punya kelemahan tu, okay, it's fine. Itu harapan aku. So betul juga. Sebab Jason Momoa dah putih kan. So hopefully ni pun boleh putihkan. Cuma jangan jadi pak lawak lah, sebab Nemo ni memang all the way serious lah. Serius, kerja nak bergaduh kerja dia. Janganlah jadi pak lawak sini, insyaAllah. Okay, Taika tak ada di sini. Kau bayangkan kalau Taika direct Black Panther tu. Weh, all the black guy tibelasah sebab orang betul meninggal lah cerita ni. Nanti kau bayangkan kau berani buat. Tak tahu lah. Tak boleh terima tu kalau Nemo jadi pak lawak kan, aku tak boleh terima. That is bullshit. Itulah. Alright. So soalan terakhir untuk segmen ini adalah untuk Nazher. Apakah pendapat anda tentang penampilan Atlanteans di dalam filem ini, di mana asal usulnya telah diubah menjadi Aztecs dari kota mitologikal Talocan, sebuah paradise ruled by Tlaloc, god of rain, thunder and earthquakes. Kau punya god pun dah ada earthquake lah, mestilah banjir. Memang kau tenggelam lah, sial. Memang. Itulah. So pendapat kau, tiba-tiba jadi Aztec ni, tiba-tiba lah. Apa? Basically diorang gabungkan dua kaum become one character kan, Talo and Atlantean kan. Padahal in comic they are both two different entity. Actually me as a non-comic book reader, sebab aku dah betul, aku setuju, memang ramai memang as a comic book reader korang tak setuju Mexican become Nemo macam Nemo is Asian look, kenapa kau nak case a different person. But me as a MCU viewer, I just hoping dia boleh deliver lah, tu je aku harap. This is a same study cases macam mana kita semua benci Go, tapi in the end dalam Love and Thunder, Go is the only character yang carry the whole movie. Betul? But I believe Ryan is no Taika. He gonna make us love this Nemo. Hopefully macam mana kita suka Michael B. Jordan dalam the first movie, hopefully. Sebab honestly bagi aku Michael B. Jordan, dia bawa watak anak pada jobu macam wow. Hey auntie. Really. Hey. Itu sial dia. Hey auntie, gila aku. Hey auntie. Selamat dah. Hey auntie. Memang gila awesome. So hopefully Ryan will use his magic once again in order to charm our heart. Okay, this Nemo is this MCU kind of Nemo we can accept. Hopefully. But you know, I know comic book reader won't be agree sebab korang dah tahu dia buat macam ni supaya orang tak confuse dengan Aquaman. Aquaman kan daripada Atlantis. Nanti orang cakap, MCU copy paste lah, By right kalau lagu komik Nemo dulu tau, baru Nemo Aquaman first, keluar. kan? Aquaman yang by right Aquaman yang tiru Nemo sebenarnya. That's the only time yang DC tiru Marvel. Kaki tu dia copy paste lah, dia copy paste. Itulah. Lepas tu tapi Aquaman inside keluar kan. dulu.
Tak, lagi satu, in fact Nemo is actually, tak silap aku, he's the first superhero who could fly tau, even earlier than Superman tu. 39. Dia 39. Dia Superman pun 30. Superman keluar first, betul. Tapi Superman masa tu Dia lompat. Dia leaping tau. Lompat, dia leaping. bukan terbang. Masa tu dia tak terbang lagi. So Aquaman was the first Aquaman pula, Nemo was the first superhero in the comics yang terbang. Ada kepak ke kaki. Itulah. Macam itulah. Nazir ada apa-apa lagi nak tambah? Nothing from me sebab aku pun a bit low dalam Nemo punya origin. So it just I want to see how this actor bring out the Nemo from inside lah. How they bring that kind of Atlantean and Talo punya mix punya vibe as actor, sebab kita tak nampak lagi dia punya dialogue. We only see dia goes here, goes there, show his glory as an Atlantean. So Okay, of course, Nazir. Okay. Kalau aku ada something to add macam tadi, sebab actually macam Duan pun cakap lah, sebab kita nak mannerism dia tu at the very least macam Nemo, kalau walaupun cast dia a different race lah benda semua kan. And you pun cakap for you, as long as he carries the character well as a MCU punya enjoyer, macam that's more than enough kan. So macam kalau for me, betul, I agree with that sentiment. Pasal you know what my biggest concern about Nemo is, okay, visually dia lain apa semua, aku bagi benefit of the doubt, because again DC dah, itu DC tau, bukan Marvel tau, and DC dah tunjuk our water guy jadi brown guy, jadi lagi badass in the comics. Okay, so visually I'm holding on to that. Tapi character wise, macam my hope for Nemo is that one word, arrogance. That arrogance, and bila aku cakap arrogance, it's not your simple macam sombong ego mah. Nemo punya arrogance dia dah sampai level kau tak boleh terima tau. Macam for example, dia pernah dia pernah become part of the kapal dulu kan. Nemo. Kapal? Kabal. Dia macam Kabal counter lah. pada Illuminati kan, but all the powerful bad guys yang in a super group. So tak silap aku tu ada Doom. Dia boleh tapau semua orang kot. Ada Doom, ada Osborn, ada The Hood yang time aku baca tu. Lepas tu ada Nemo lah. Nemo dia bukan join pasal dia bad guy, tapi dia rasa joining the Cabal can better protect Atlantis punya interest lah benda semua kan. So aku rasa masa X-Men versus Avenger kot masa tu. So dia join jadi mutant. Dia join Cabal sebab ada satu dialog dia ada dengan Dr. Doom kan. Aku baca macam aku giling kepala sebab itulah Nemo tau. Kau tahu dialog dia macam dia tu dia tengah macam ada dispute with the whole Cabal lah. Dia macam tengah duk meeting benda semua kan. Lepas tu macam Nemo tak nak cooperate or something like that. Lepas tu Doom jadi macam dia macam dah penat dengan Nemo punya bull-headedness. So Doom macam maki dia kan. Lepas tu Nemo cakap balik, the fact that aku tak lempang kau and banjir kan korang semua sekarang ni is a mercy that you don't fucking deserve tau. Be thankful aku ni penyabar. Dia cakap kat Doom macam tu tau. Doom dah macam mana ada mamat ni dalam team ni penimpa lelaki. Dia kira Nemo ni apa, don't answer to anyone lah. Dia memang dia memang apa gila babi lah dia. Nak buat dia brown ke, Mexican ke, Aztec ke apa ke, but that absurd level of arrogance aku nak. Yes, please. itu penting. Sebab Nemo ni dia percaya yang dia ni adalah the better version of human tau. Dia dunia level tu dia lagi tinggi level dia daripada human. Sebab dia lagi kuat confirm, lepas tu dia boleh fly apa semua kan. So dia anggap orang human ni macam nothing lah. Lepas tu dia nak banjirkan bumi apa semua, dia boleh bunuh anytime. So dia tak pernah kesian pun apa semua. Sebab satu lagi dia ni king. Dia king. So perangai king memang arrogant lah, belagak lah. So instead dia nak jaga dia punya budak rakyat dia tak peduli dengan sesiapa pun. So dia pun tak answer to anybody. Dia memang belagak panah baran apa semua memang betul, semua dekat dia. Dia berbeza dengan Aquaman semua macam
Saya kena bahan kan masa sebelum jadi badass kan. Kena bahan ada dia. Nemo is not a beza. joke. Nemo is not a joke. Itu dia. And dia punya power levels pun aku harap apart from personality, we want that arrogance. And tapi masa battle pun, one thing about Nemo, dia tak ada flashy powers. He's just super durable, super strong. So, but you need to really showcase that. So, dia dah lah arrogant sampai tahap tak masuk akal. And dia punya strength pun. Macam kalau kau nak tahu strength Nemo ni, power tier dia macam mana, masa dia tunjuk lu X-Men dekat Utopia kot, dia pun duk kena serang dengan the Nimrod punya units and advanced punya Sentinels. It took 3, 4, at least A to B rank punya X-Men untuk take out satu Nimrod unit. Nemo datang, dia seorang, dia taruh 3 Nimrod units, dia seorang. Power. So he's the equivalent of at least a dozen Mutants. A-level mutants. Yeah. So we need that on display. So kalau dia attack juga whatever, but dia ada that arrogance, you respect the power tier, we're gonna love this guy, man. Seriously. Yeah. Remy Ishak bakal. Remy Ishak tu. Aduh. Alright, so kita ada 23 komen. Pertama, sekejap. Ada banyak lagi soalan untuk section ke-6 ni. So okay, so Muhammad Imran bertanya ya. Kita ada 20 komen. Apakah yang menyebabkan Atlantis nak tenggelamkan Wakanda? So menurut trailer pula, leak plot di Reddit, jawapannya adalah kerana vibranium. Kerana negara-negara lain yang tak puas hati dengan Wakanda, diorang pergi ke Talokan and then diorang pergi ke bawah laut tu nak cuba cari vibranium. So supposedly Talokan pun ada juga vibranium supposedly. Tapi that's itu why they adalah advance juga lah, I think. Maybe that that's the logic. There is a leak plot yang daripada palatau ataupun daripada fake news, kita tak sure. So nanti kita tengok filem ni kita tak tahu apakah sebab sebenar mengapa Atlantis dengar aku ada baca so-called RPK punya leak plot. Channel RPK. Aku dengar post credit scene Dr. Doom akan ada kemunculan. Kan. Aku dengar kat tu tapi ambil umpama grain of salt je lah. Dalam 100 benda yang Daniel RPK cakap, maybe satu je yang betul. So so a mountain of salt, bro. Lagi 99 tu adalah palatau fake news lah. Alright, seterusnya Backweather bertanya, adakah watak Storm akan muncul? Soalannya kalau dia muncul pun tak ada makna pasal dia nak kahwin siapa? Dia kahwin dengan Shuri. Boleh lah tak masuk Malaysia lagi. Jangan bagi dia orang idea weh. Tak nak. Saya tak nak. Okey, seterusnya Muhammad Azim bertanya, kenapa askar Nemo macam Avatar color biru? Pasal dalam komik Atlanteans adalah berkulit biru. Hanya Nemo je yang bukan berkulit biru. Tunjuk sikit. Kerana Nemo adalah kacukan manusia dengan Atlanteans. Tu nampak. Ni Orca Man ke apa tak? Ada kulit biru. So Nemo ni dia mix lah. Ni masa dia pakai. Yang aku satu aku respect yang Nemo yang macam ni, pasal yang dalam komik ni kan dia pakai spender kan. So dia kekalkan benda tu dalam tu tau. Dalam movie. So aku respect lah diorang ada effort lah. Lepas tu dia buat semintrang tu sangat cantik lah. Dia bukan dia macam jenis nampak smart lah. Pakai seaweed ke apa aku tak tahulah, tapi nampak smart. So effort tu aku respect lah. Tapi ni dia bagi aku lah, this is bukanlah kata unfortunate ke apa, tapi macam okay, the Atlanteans have always been blue, tapi isu dia sekarang pasal dia pun nak buat this Atlanteans jadi Aztec. So bila kau dah don Aztec punya tribal punya get up itu yang jadi macam Avatar tu. I think it's more of the Aztecness sebab Avatar tu biru tapi dia pun biru and tribal But Atlanteans sepatutnya macam biru but like highly advanced civilization. Tapi bila dah dia de-adapted jadi Aztecs, dia jadi tribal kak. So biru tribal itulah jadi nampak macam Avatar tu. So it's not just. Tapi ada aku dengar diorang cakap kononnya sebenarnya diorang dekat dalam laut diorang color coklat. Kalau kau tengok dalam trailer tu ada. Kalau kau tengok dalam trailer tu. Lepas tu bila dia keluar jadi biru, maknanya dia tak boleh kena sunlight ke apa kan, dia bertukar color. Untuk adapt dengan, sebab dia bukan
orang darat kan, orang dalam laut. Dia kena adapt, dia kena tukar kulit. Tapi kat dalam laut dia tukar colour biasa coklat. Itu Make sense ke? Sebab dia pun tak pakai suit kan. Kalau dalam cerita Aquaman dia pakai macam kalau kau pasal dia orang pakai ni je untuk bernafas dekat darat. Tapi dia tak pakai suit. Macam Aquaman tu pakai suit kan, kalau tak dia mati kan. Betul. Alright, seterusnya Badweather berkata better recast ataupun matikan T'Challa. Well, dia dah pilih untuk matikan T'Challa. Kita hope lah macam mana dia nak recast pun. Filem dah siap bro. Atau filem tengah dalam post production. Dah keluar trailer dah. So nak buat dia yang akan buat jadi epic dia apa tau. Kalau dekat last scene last scene dah epic. Shuri dia akan pergi dekat Dreamland. Dia akan jumpa T'Challa. Diorang CGI kan T'Challa tu. T'Challa tak cakap. Dia pandang belakang. Lepas tu pandang depan. Lepas tu jalan dia hilang. Tu kalau dia buat scene tu memang epic. Lepas tu transition macam T'Challa pergi dekat the other world kan. Tapi kau boleh CGI kan dia sebab kau dekat dalam dunia, kat dalam ni mimpi tu kan. Tapi kau tak payah pakai suara pun. Macam sukuk dia paling makan itu dah cukup dah buat orang semua menangis. Macam gila. Kalau dia orang buat maknanya aku nak claim payment sebab dia tiru idea aku. Sempat lagi. Sempat lagi. Macam 5G. Apa hal ni? Dia aku dah. Alright, soalan untuk semua panelis ya. Pada pendapat panelis, adakah yang pakai suit dalam trailer tu Shuri or someone else? Teori Brazil. Ini Shuri. Pasal kau nampak tangan tu, tangan yang pegang cakar tu macam perempuan tu. Pada pendapat Lego Shuri je. Kalau pendapat aku, kalau kau tengok tangan dia tu, masa dekat atas glove tu, dia ada bentuk macam Black Panther tau, macam muka Black Panther tau. So muka tu orang kata masa Shuri masa Black Panther nombor 1 kan dia pakai yang dia punya tembak kan. Gauntlet tu. So gauntlet tu dah naik atas sikit dah je kat situ. Itu yang diorang teorikan lah. Jadilah. Maybe sambil dia pakai Black Panther suit tu dia still boleh buat concussive blast. Boleh jadi. Mana tahu dah jadi dia punya gauntlets ke apa. I think dia bikin. Sebab dulu T'Challa kan dia boleh gather kinetic energy tu dia release as a burst kan. Yang ni maybe dia boleh release as a control shot lah kot. Maybe lah. Betul. Maybe lah. Last kali Nazir, pendapat kau Shuri or somebody else? Maybe Shuri. Mak dia ke Ramonda? Mak dia ni bontot tak. Mak dia patah belakang. I'm pretty sure dengan Shuri sebab nampak tangan feminin berbontot berisi-berisi tapi I'm pretty sure either Shuri nak kata Michael B. Jordan macam nak kata Killmonger macam dah mati. So hitam je tu. Yalah, Shuri it is then. Alright, seterusnya Adib Happy bertanya, membuat komen yang buat aku sedih ya. So confirm Malaysia tak boleh tengok ataupun akan ditunda selamanya sebab dalam filem ni Okoye adalah bisexual ataupun lesbian. Dia ada lover dia Aneka. Dalam siri komik oleh penulis Ta-Nehisi Coates, Aneka merupakan seorang hulu balang Dora Milaje yang adalah lesbian lover kepada one of the Dora Milaje. Mana suami dia? Suami Okoye dah tak ada Dia dah tak well, dalam komik it was Aneka bukan dengan Okoye tapi Aneka dengan apa dah nama Dora Milaje yang dalam The Falcon and the Winter Soldier tu? Ayo. Ya. So dalam komik it was Ayo and also Aneka. So aku tak faham kenapa tiba-tiba Okoye pula jadi lover kepada Aneka. Sebab Okoye kan betul ada suami. Suami dia tidak dirikas balik dalam Black Panther tu tau. Dia tak ada suami dia dah tak ada. Yang apa dah belakang yes. Dia dah tak dikas. So aku rasa sebab tu dia tukar dia punya sexuality jadi ni pula. Tapi bagi aku tengah busy dengan Jordan Peele lah. Bagi aku masuk akal. Kau tahu pasal apa? Kalau suami kau cuba nak gelek kau dengan rhinoceros kan, dia memang men are all trash lancau lah men. Betul lah. Aduh. Tapi adakah korang akan sedih kalau filem Black Panther ni pun akan ditunda bulan November nanti sampai korang kena berenang ke Singapura semata-mata nak tengok? Ni, apa pendapat kita naik bab di Singapura ni, aku fed up lah. Bodoh tapi okay guys, dia macam mana kalau kita tengok like other movies yang dah masuk Malaysia pun
ada je some macam orang kata lesbian punya thingies lah, but it depends on how they do it in the movie. If it's just a passing remark or something that just flies over the heads of kids kan, it will still be shown. Macam Power Rangers pun, oh Cha, you have a boy trouble? No. Oh, girl trouble? Kan? Macam something tu dia ada ke? Okay, we understand. Tapi macam it is, kalau budak-budak tengok, to me what's important is that budak-budak tengok they're not influenced for that thing. If you want to have that thing sangat kan, at least janganlah macam jahat sangat nak aim budak. Macam Love and Thunder tu aim budak. Macam yang tu tapi Munif, yang pasal Power Rangers tu kan, Power Rangers Yellow tu kan, cerita Power Rangers tu tak best. So orang tak tengok, orang tak kisah Power Rangers. So bila Black Panther ni, bila Black Panther ni semua orang nak tengok, even though ada ayat bodoh je, oh actually I have a wife, itu pun tak payah nak ada scene macam Buzz Lightyear dicunjung kan. Aku rasa kalau diorang LPF tak nak kasih juga. Tapi inilah masanya kita lawan. Kalau Thor Thor Love Thunder semua orang diam, inilah masanya kita lawan. Sebab selama masa Thor ni semua diam, semua tak cakap apa-apa. Tapi tu yang aku pelik sebab macam aku kata lah, benda ni dah ada in other movies, and in fact lagi ketara dari Power Rangers tu, Isalah Eternals. Okay, dia macam siap dah kahwin, ada anak, benda semua. So macam lah tu scene ni pun lama kan tu. Lah tu macam tak jadi apa pun. So itulah dia pelik. Tak faham. LPF ni seorang je kerja, bukannya collective of mind work pun. That's why macam cerita ni tak sesuai untuk ikut mood lah kuah. Ban. Oh, cerita ni best. Approve. It's always like that lah. Aku ada question untuk Nick loh. Nick, since we know Marvel ni they're very very bitchy when it comes to censorship. Dia tak nak itu censor. Dia nak itu tengok in its entirety. Which okay, fine. I pun faham. You want the artistic thing to be seen in its entirety. But kalau Malaysia determine dia punya ratings, will they have a problem with that too? If we just made this like 18 and above? Ya, will they have an issue akan with that? sensitif juga. Dia orang macam kenapa benda tu nak jadi 18 kat negara kau, and then akan bergaduh, and then akan tunda. Semua tak boleh. Semua tak boleh. Dia nak menegakkan agenda Sonsang ni, Cibai ni. Dia orang Disney ni macam lelaki. Aku nak tengok filem je sia. Okay guys, so bak kata lagu Joe Flizzo tu lah, Satu Malam di Temasek lah. See you guys. Dapatnya kita semua akan ke Singapura lah macam ni. Ya. Aduh, macam itulah. Alright, seterusnya Carl bertanya, agak-agak Nemo dalam MCU ni mutant ataupun tidak? I don't think so. Pasal dah ada terlalu banyak benda kau nak cerita. Atuma lah, Talokan lah. Banyak. I don't think there's any time to even say mutant. Apa pendapat Last kali Shuri pergi kat demo, actually you are mutant. You have a mutation. Kita ada tu je. Kalau nak ada pun macam tu je lah. Macam tu je lah. Itu. Aku rasa gitar tu akan jadi macam Nick Fury of MCU Phase 5, Phase 6. Ya. Semua orang pun semua mutation. Tapi tapi kan we know yang Atuma dia selalu cuba nak usurp Nemo kan. He wants the throne himself lah, Atuma lah. So boleh jadi Atuma kata aku dengan Atlantean scientist dah buat research. Kau ni bukan Atlantean pun Nemo. Kau ni mutant. Boleh jadi sebab dia mix blood kan. Boleh jadi lah dia mutation. Kau kata kau bukan Atlantean bla bla. Bagi aku naik. Alright, seterusnya kita masih ada 14 soalan. Fadiro Rosli bertanya, adakah Shuri the new king of Wakanda? Bukan Queen, menurut mak dia. plot leak yang dekat Reddit tu, by the end of the movie M'Baku akan menjadi the king of Wakanda. Best gila siut. Akan menjadi Black Panther of Wakanda. So seorang jadi Ulu Malang, seorang Winston Duke. Aku suka ini sebab apa tau? Maknanya kau ambil watak M'Baku tu seriously lah. Kau tak buat dia watak picisan tau. So kau respect the character dengan the actor itself tau. Bagus lah.
Betul. Ya. Style Tapi jangan bisa lupa ya, dia ini sekadar teori daripada Palatau yang kita tak tahu betul ke tidak. Aduh. So, jangan percaya bulat-bulat, maybe benda tu lain. Aku tak tahu. Nanti Juga. jadi Henry Cavill punya expectation pula dia. Itulah kan. Alright, seterusnya Carl bertanya, agak-agak adakah Winter Soldier akan datang masa pemakaman T'Challa? I think it will be very nice kalau semua Avengers turun padang. Macam masa Tony mati tu, scene tu sedih tu bila aku tengok semua orang sedih. I Sedih think it will be nice Hmm. kalau semua orang turun Tapi padang. ni macam kau cakap lah kan, this was shot during COVID kan. Yes, Yeah. it was shot during COVID. Yeah. Bye-bye. Tapi kau kena ingat bro, yang masa scene Illuminati tu, semua pelakon tak pernah CGI jumpa each other, bro. CGI. So dia boleh CGI semua orang kot. Boleh je kalau nak buat. Kau cakap ni, kau cakap nanti geng-geng VFX Marvel cari kau lepas BuzzPop punya benda ni. Nak bagi idea pula tapi. Kau cakap senang ke? Kau cakap senang. Lighting orang lain-lain semua, lighting lain. Okey, seterusnya Amber Heard bertanya, will Namor be like Moon Knight and Black Panther, the avatar of a god, probably the Mayan god Quetzalcoatl? I think he will be connected to the Telolakan. Talokan ialah nama kota tu, then Telalok ialah nama god. Nama god. The god of rain, the god of thunder and the god of earthquake. So maybe Namor ada kaitan dengan Telalok. Maybe lah, you never know. Maybe his powers is more mystical in nature kali ni since dia pun ubah. You never know. Dia bukan mutant but dia pun an avatar of God like the likes of Panther and Moon Knight lah. You never know. I think that'd be really cool. Dia ada kesinambungan di antara Bastet dengan Telalok. I think that'd be cool. Macam klise ke apa? Avatar of God. Lepas tu kalau biru avatar. Macam kebetulan ni. Itulah dia punya ni. Mesti John Cameron cakap, babi lah, korang ni dah lah theme park right. Lepas tu korang nak copy pula aku punya plot. Theme park motherfuckers. Marah gila. Seterusnya Fians bertanya, soalan sempat tak T'Challa kahwin? Aku rasa tak sempat kot dia kahwin dengan anak Kia. Itulah sebab ni kalau nak buat cerita tu bersambung, dia sempat kahwin dengan girlfriend dia, lepas tu diorang ada anak. Anak dia akan sambung legacy kan. Kalau macam tu aku rasa shock jugalah kot. Kan? Tak tahulah. I think that'd be cool lah. Tapi anak dia lama gila lah. Nak tunggu apa? MCU Phase 15 baru jadi besar. Nasib lah dia jadi Avengers lah ni. Avengers. Time skip ya. Time skip. Yelah, bila kau The Kang Dynasty nanti kau ambil orang daripada mana-mana kot, daripada future, daripada the past, daripada time present. pun dah berputar-putar kan. So boleh je ambil Black Panther, anak Black Panther kan. So I think that'd be cool. Seterusnya Nazmi Ali bertanya, kiranya Namor main villain ke dalam filem ni? Tidak. Kalau kau nampak poster leak 3 minggu lepas, kita nampak ada watak Atuma. Atuma tu adalah seorang Atlantean yang tak nak dengar cakap dan kata dia yang patut jadi raja. So aku rasa beyond Namor initially attacking Wakanda, nanti Atuma pula akan follow through. So surely Atuma akan escalate the things and akan jadi the main antagonist lah, for sure. Lepas tu dia jadi kawan. Namor dengan Wakanda, dengan all the Talokans akan beradu tenaga untuk mengalahkan Atuma. I think he is the ultimate villain. I want in the final scene nanti macam tunjuk the Wakanda yang makan fillet of fish sebagai tanda kemenangan. Sedap lah. Saudara kau sedap lah. Atuma ni sedap doh jadi fillet of fish. Yelah, dah kucing kan. Kucing memang makan ikan kan. Kucing memang makan ikan. Alright, seterusnya Fuck Keep It Loki bertanya, kalau Shuri ambil Black Panther herb, dia expect nampak T'Challa in the ancestral planes. Sekalinya dia nampak Killmonger. Boleh jadi kan? Yes, dalam the leak plot mengatakan Shuri membuatkan satu heart-shaped herb versi scientific. Dia synthesize it and then dekat ancestral plane dia jumpa dengan Killmonger. Tapi as always, that might not be true. Although it's a cool theory. Seterusnya, will Namor be introduced as the mutant in MCU? Maybe. Kalau nak main gitar tu dalam semua filem dan semua series.
We probably won't have time for that lah. Macam-macam dah lah, Post-credit ada Riri Williams dalam ni lah apa semua kan. So Itulah there are kan. many things to unpack, and kita tahu Marvel sekarang but that was ke chop down dia punya movie runtime tu kan. So Betul. I don't know. Banyak benda lah. Macam post credit ni pun orang tanya sama ada akan ada Doom ke Kang ke, aku rasa tak ada masa. Pasal Bob Chapek sekarang minta semua filem MCU dia minta turun jadi 2 jam. Tak kisahlah kau buat 3 jam ke 4 jam bodoh ke. betul lah. Aku nak 2 jam je. Pasal aku nak 30 viewing dalam satu hari. 30 showtime. Bob Chapek memang bodoh saya. Kejap, So Nick, I don't think they do. Nick, bukan je 30 showtime ada satu ni. 30 showtime dalam satu panggung wayang. Yes. Yes, supaya boleh ada 10 panggung yang buat 30 showtime. Ya. Bagus Bastard betul. Bob Chapek ni memang accountant lah. Dia tak Kau fikir dah pasal kaya seni kan? tu. Dia tak fikir pasal seni tu. Kau dah kaya lah tapi Itulah kan, fikir betul lah. bukannya rugi tu, still buat untung kot. Come on lah. Tak ada. Dia memang betul-betul nak buat macam theme park. Dia nak beratus-ratus orang naik pada satu hari dalam setiap jam. So kita kalau Roller coaster guna 2 keep rolling. unit, then roll balik lagi 2 unit, then roll balik lagi 2 unit. Dia memang fikir accountant macam tu. Alright, seterusnya Fadil Rosli bertanya, Ironheart tu memang dah kenal lama ke dengan Shuri? Nampaknya macam baru kenal je. Cara dia orang kenal ialah bila T'Challa suruh Shuri duduk dekat Amerika, dekat rumah lama Killmonger, untuk tukar terjadi embassy di mana mereka boleh bertukar knowledge, science dengan Americans. So most likely that's where Shuri berjumpa dengan Riri Williams Ironheart. Tapi Will she be ada Wakandan? juga- It looks like that's the case. Ada juga plot leak yang mengatakan Riri Williams ni lah yang buat armor yang turun ke dasar laut mencuri vibranium daripada Telalokans ataupun Atlanteans tu. So aku tak tahu Riri Williams ni baik ke jahat ke, disalahgunakan oleh orang jahat ke. Pasal dalam trailer dia macam book dengan Shuri macam hey bro what's up, macam baik je kan. So tak tahulah. Maybe teknologi dia telah disalahgunakan oleh Maybe. kapitalis. Alright, so 1, 2, 3, 4 last 4 questions. Sifudin, what's up bro? Daripada Agent Ali ke Marvel, what's up bro? Nemo ni mutant ke Inhumans ke dia memang just ada superpower? Dalam komik, Nemo is one of the first few mutants. Dari segi printing date memang Nemo is the first mutant. Tapi dari segi storyline, Apocalypse is the first mutant pasal Apocalypse daripada zaman Egypt dahulu kala. So he is a mutant, dia ada powers of superhuman strength, invulnerability, flight dan boleh bercakap dengan ikan. Tapi macam biologically he is a mutant, part mutant and part Atlantean lah. Dia macam mutant, his mutant half is tu lah Homo superior. The Atlantean half is like Homo Atlantean, Homo Atlantean, Homo mermanus. Homo mermanus lah. So dia part Homo mermanus, part Homo superior. So that's it. So dia memang his existence is unique lah. Yes, betul. Dan homo ni bukan maksud dia gay. Homo tu adalah scientific term untuk manusia. Okay. So kita semua Homo sapiens. Homo sapiens. Itulah Science 101 untuk hari ini. Alright, seterusnya Zuv bertanya, apakah perbezaan Namor dengan Aquaman? Simple je. Namor adalah watak daripada Marvel Comics, manakala Aquaman adalah watak daripada DC Comics. Apart from that, memang banyak similarities lah. Ya, dua-dua daripada Atlantis, dua-dua boleh cakap dengan ikan. Tapi dia orang tak But sekutu Nemo macam The is Deep not ya. a meme. Dia orang tak main dengan octopus ya. Tak ada. Tapi beza dia satu, Nemo is not a meme and Nemo is not a joke. Although sekarang mereka dah revamp Aquaman to be a badass in the cinema sekarang lah. Yes. But he was the butt of so many jokes macam the comic version lah. Even sejak kartun Aquaman. 80-an tu, The Super Friends, selalu Aquaman sampah kot. Dia tak boleh terbang. Orang Green Lantern kena tolong angkat dia terbang pergi kat any problem lah. Kalau tak ada air, dia tak boleh buat apa-apa. Tak ada air, buat semak. Aquaman actually quite bodoh lah. Alright, second last question. Iqbali bertanya, ada tengok trailer leak tak daripada SCCC? Daripada Guardians of the Galaxy 3 lah, Secret Invasion lah, Ant-Man, tak ada. Aku tengok Guardians refuse tu untuk tengok trailer yang di shot daripada Pocket Connect Tepi. orang yang beli SCCC
Tadi Apa kepala, yang kepala butuh? kepala. Aku tak nampak apa-apa sial. Kau punya angle tu macam sampah lah. Kepala Aku kepala, tak rela nak tengok kepala. trailer bodoh macam tu. Aku tunggu official trailer keluar baru aku akan buat review ke apa betul. Pergi masa. D23. Apa yang aku tengok ni? Sial? D23. Yeah. Weh, dia nampak sorok dalam hidung, poket nampak tu. itu jurutan meja je dong. Kau tak payah. Kena spoil ada lah. Kelakar gila. Alright, seterusnya. Yang ni kita akan bincangkan dalam segmen kita yang terakhir. So dengan itu, dalam 3 jam kita telah menghabiskan 5 trailer. Join us untuk jam keempat kita di mana kita bakal berbincangkan tentang semua berita daripada San Diego Comic Con oleh Kevin Feige. Alright. So untuk segmen ni kita tak ada trailer dah Nazir. So kau dah boleh remove the trailer. Alright. Untuk segmen ni aku ada 4 soalan. Satu soalan untuk semua panelis. Kita mulakan dengan ni. Let's keep it short pasal korang semua ada kerja esok. So, apakah reaksi satu ayat anda terhadap Kevin Feige mengumumkan 15 projek dengan memperkenalkan MCU Phase 5 dan Phase 6 sekaligus di SDCC? Serta, apakah projek yang anda paling tak sabar nak layan di program nanti? So, short and sweet, kita mulakan dengan Munif. Reaction, favorite, silakan. Okay, reaction satu ayat, very relieved that Phase 4 is ending and we have this bunch of new things that looks better connected now. Project that I'm looking forward to the most has to be Thunderbolt. So that's a personal favorite for me. Nice. Alright, seterusnya silakan Duan. Aku memang mind blown, excited semualah kan. So project yang aku looking forward adalah Blade, because Blade adalah the OG. Kalau tak ada Blade, tak ada MCU tu. Alright, seterusnya silakan Nazir. One word, unstoppable. And movie yang aku actually looking forward, of course, Quantum Mania, Geology Volume 3, LOKI Satu je. Boleh lebih pula aku ni. Quantum Mania, Geology Volume 2, LOKI Season 2 and Avenger The Dynasty of Kang. The Kang Dynasty. These 4 yang aku looking forward. Ya, sebab nice one. all this memang cakap yang interconnect with the multiversal and cosmic entity yang aku looking forward. Terbaik. Alright guys, so dengan itu sekarang aku akan tanya satu soalan kepada setiap panelis. Pertama adalah untuk Duan ya, sebagai seorang kaki komik. Pada pendapat anda, adakah sebab sebenar Kevin Feige tunjuk 15 projek ni dah announce sampai ke 2025 MCU Phase 6? Adakah ini sebenarnya strategi Kevin Feige to shut the fans up yang telah banyak komplain bahawa kualiti MCU Phase 4 semakin cacah marbar lah, tidak interconnected lah, VFX macam sampah lah. So sekarang tiba-tiba semua macam budak balik dapat gula-gula. Happy. Silakan. Bastard Kevin Feige sebenarnya nak bodoh-bodohkan siapa yang cakap MCU Phase 4 tak best, kata Dr. Strange tak best apa semua kan. Nampak semua jadi bodoh balik. Aku lah tu. Oh, alamak ada tanda. Aku dah lipat aku dah happy dah. Dia tak ada hala tuju lah. Kalau- Dia tak ada hala tuju. Kalau tak dulu semua nak tunjuk terpaling pandai, terpaling MCU kan. Oh ni Terpaling dia MCU. nak ajak, semua orang nak ajak Kevin Feige buat kerja. Kevin Feige bodohkan korang balik. Ni dia. Aduh. Alright. Ada apa-apa lagi nak tambah sebelum aku ke soalan yang seterusnya? Teruskan jadi bodoh. Okay. Hidup bodoh. Okay. At the end of the day, aku rasa Kevin Feige admit jugalah dengan cara dia buat ni. Pasal sebelum ni dia cakap Phase 4 sampai ke Fantastic Four. Tiba-tiba Betul, dah Fantastic tukar Four pula jadi Phase pembuka Phase 6. So aku rasa dia tukar, dia pusing je ni, dia U-turn ni. Aku rasa pasal dia admit secretly yang Phase 4 sampah,
Caca Marba, terima kasih COVID, selama 2 tahun fuck up all my plans. So I guess dia sekarang berani enough to say, here's my new plan. I fucked up, sorry guys, this is my new plan. So aku respect dia kerana berani, but I hope please don't fuck up phase 5 and 6, because sekarang kau dah tak ada alasan No COVID lah, patut okey ni. apa ke, kau dah tak ada alasan. So please. Alah, kalau phase 5 tak pun nanti dia phase 7, phase 8 pun semua jadi bodoh balik. Apa beza? Kita semua macam kena gula-gula kan. Abang best lah, abang best. Dedak kan. Ini dah dedak. Boleh senang lah. Alright, soalan seterusnya adalah untuk Munif ya. Dengan 15 projek baru yang telah diumumkan di San Diego Comic Con, on top of 12 ongoing MCU projects yang dia terlupa, iaitu aku rasa dia dah announce She-Hulk dengan Black Panther 2, tapi dia terlupa lagi 10 Kita ada Halloween special, Werewolf by Night, kita ada Christmas special, Guardians of the Galaxy, kita ada Armor Wars, kita ada Deadpool 3, kita ada Wonder Man, Nova, Okoye, Tales of Wakanda, Spider-Man 4 dan juga Shang-Chi 2. Okoye tu aku risau. So bila kau fikir 15 tambah 12 tu adalah 37 projek ongoing at the same time daripada sekarang sampai 2025. Jadi adakah VFX houses yang bekerja untuk Marvel semua dah bunuh diri? Dan adakah masalah VFX yang dihadapi Marvel Studios akan makin teruk lagi bagi The Multiverse Saga? 37 aku rasa VFX semua dah pergi ni lah. Dah pergi join Boboiboy ke apa ke, Jelly ke. Tak nak buat dah. Dia macam aku pernah dengar ada orang comment something which to a certain extent aku agree juga lah. Sebab dia kata the MCU should focus on quality instead of quantity to a certain extent lah. So macam daripada sekarang sampai 2025 is the way you say it could be a relatively long time or a short time, tapi itulah 30 projects in the span of between ni until 2025. Nak kata tak make sense pun, the MCU fandom is very ravenous for content. Kalau aku rasa kalau dia pun slow down and start to not do shit, orang bising juga. Tapi bila orang buat benda, dia pun cakap nak quality over quantity pula. So the grass is always greener lah. You go left, someone will say go right. You go right, someone will say go left. So at the end of the day, it's up to them to decide lah. So since they have decided on having 30 projects between now and 2025, well, my only hope is that they either be clever with the VFX, maybe certain things will pakai practical effects, certain things boleh sorok sikit, save it for the big battles ke apa benda ke, or either that you pay the motherfuckers, you pay lah the VFX punya consultants and companies ni. I mean, if you want changes, you want iterations, you want options, you pay for the options, pay for the iterations. And the VFX company tu punya bosses and directors pun kenalah protect the staff. You are the ones who need to set the rates for, the payment tier for changes and iterations and amendments. So I feel that, but I tak tahu, I feel that because we know how Marvel always responds to fan feedback, and they're very community driven punya company, so to speak, because of their like inclusivity lah, apa benda semua ni kan. So it will be mightily hypocritical of them if you do inclusivity for race, for sexual orientation, but not for labor. Kan? So untuk orang lain kau champion dia dapat medal tapi dia pun villain. Bastard. Kan? Sebab betul, untuk orang lain you champion their rights, but for workers making your shows great, you fuck them in the ass. So I hope Marvel is not like that. Criticism ni pun it's not baru, tapi dia memuncak sekarang tau. So I'm hoping as we go on into this new phase, it'll be something that they will address. So I have no problems with the 30 contents. I understand why there's 30 plus content. Kalau tak ada pun orang akan bising. But having said that, if this is the direction you're going, go about it ethically and go about it without compromising quality lah. The funny thing is that quality becomes compromised
because you are non-ethical in the way you treat your VFX punya consultants. So be fair to them, pay them the money. You're fucking rich. You made a lot of bucks already on the backs of us common people. Pay these guys so we get what we paid for. Kan? So, and bro, it's not just VFX artists yang kena fuck in the ass. Even creators of Marvel Comics. Contohnya, I think the creator of Yelena Belova, she had a contract that she would be paid 25,000 USD for every appearance. Kau tahu dia dapat ciput je. Tak sampai 25,000 lah. Tapi artis lain lagi teruk yang tak sign contract tu, dia orang dapat 500 USD je. Kau buat Venom, aku bagi kau 500. Kau buat siapa lagi? Aku bagi kau 500. Kau buat Thanos, kau dapat 500 je. Movie dapat 1 million bro. Movie dapat 1 million. Itulah, that's the thing. And dia dapat 1 billion of our money. 1 billion ringgit of our money, yet because you don't use that money to spend it towards these consultants and people that makes the quality of the movie, then we get future ventures of a questionable quality, which is unacceptable because we gave you the money to make better content. Kan? So tak boleh lah macam tu. If you want to have your 30 plus punya projects between now and then, you need to approach it with ethics, because with ethics, then the consultants and VFF artists and everything will give us the quality that we paid for. It's not just movie tickets sekarang. It's like the subscribing of Disney Plus, the buying of your merchandises and so on. So, you know, they gotta get the shit together ethics-wise lah. I don't have a problem with the quantity of the projects, but the ethics of approaching said project. So, betul. Nak buat duit pun berpada-pada lah. Bagilah kepada tenaga kreatif yang membanting tulang untuk menyiapkan projek korang. VFX artist, the original comic book artist, the original comic book writer. Tanpa diorang ni, karakter tu takkan wujud dalam Marvel Comics. Then korang takkan berjaya dapat buat filem. So artis-artis dan writer-writer ni penting. Kau kena bagi diorang kredit, kau kena bagi diorang secupak lah. Daripada 1 bilion tu kau bagilah 25,000 USD ke apa. At least berpatutan lah daripada 500 USD. Sebab ni kan, this is the one last info sikit lah nak bagi tahu the greediness of corporations ni macam mana kan. If they pay the artists of the comics, the creators, and if they pay the VFX artists, dia orang rugi je. Dia tak rugi, they still make money. Kalau again I relate to my industry that I work in, the construction industry kan. Katalah macam, this true story lah, ada developer ni pernah buat like an apartment that I used to macam design and work for. Tapi Selangor ni ada some mid cost punya apartment, dia ada that Selangor punya some unit, so dia kan suruh jual at a lower tier punya cost, so the lower income can afford to buy those apartments. It's a quota lah, kau buat macam 400 units, maybe macam 15% of that harga kurang sikit. But all in all, if your apartment is sold out, they still make more money than the construction cost tau. Despite 15%. 15% tu bukan free tau. It just murah sikit, but still buat untung kan. You know, like these developers, sebab okay fine, 15% of the apartment units kita bagi like murah sikit kan. But they will tell the architects, trash this place tau. Dia dapur tu jangan tile semua, pipe dan tandas jangan box up, jangan tutup, jangan buat aircon punya ledge, kompresor aircon tu letak kat balcony yang dah memang kecil tu, semua pakai besi buruk kan. So macam if they didn't do that, they make money juga tau. Tapi macam kena kau boleh squeeze lagi 2-3 sen tu dia kan buat. So Marvel ni macam ni lah, what is the harm in paying your creators? What is the harm in paying your VFX artists for iterations banyak yang kau minta and kau minta at the last minute? What's the problem? Tiba-tiba the whole Marvel Studios nanti bankrupt kalau bayar these guys? No. Tapi macam nak 1 sen boleh untung 1 sen kalau kita dajal ni. Why not? Aku takut yang macam Arif Faizal cakap ni, silap-silap nanti CGI level movie Nigeria. Kau dapat Secret Wars tapi macam stick figure je. Kalau jadi macam tu, kau panggil Taika direct, baru betul-betul kelakar. Badut sial nanti. Sedih
sad but true. Tolong 5G, tolonglah bayar your artist. Diorang ni yang buatkan kejayaan kau. Tak, actually the problem is not from 5G himself. Bob Capek. Capek yang punya masalah. Capek. The fucking Bob accountant. Capek, Bob Capek is the one yang CEO Disney. yang sangat berkira-kira sampai dia aku faham kau nak manjakan kau punya beloved Marvel product. Yes, I get that. Itu memang that's your money making machine, betul. But dude, kau opening kau 100 juta, opening week kau 300 juta. Kau cut kau 50 juta tu kau bayar dekat studio yang VFX tu, tak rugi pun. 50 juta kau bagi diorang akan bekerja lebih bagus. Actually, they will do much more better. In Asia, we call as a motivation, a good bonus. Tapi come on, benda macam ni pun kau nak berkira-kira, kau nak bayar ciput. Engkau paksa VFX kau kerja 7 hari. Apa kalau dapat 64 jam dalam seminggu tu Seminggu. 64 jam seminggu. Ya, dia orang kena kerja. Ya. Even the artist for breakdown crying, so yang dude, kesian lah, come on lah. Lepas tu engkau punya demand kau last minute engkau nak reshoot. Okay, last minute reshoot. Okay, movie keluar lagi 3 minggu. Nah, aku nak kau sini, aku nak kau tukar. Macam Multiverse of Madness lah. Multiverse of Madness seminggu sebelum red carpet kot. Ataupun 2 hari sebelum red carpet baru siap. Gila babi. Gila. Sam Raimi macam butuh. Aku veteran lah Kima. Aku tak nak buat filem bodoh macam ni sial. Sampai 2 hari sebelum red carpet baru siap. Bodoh sial. Ya, and lepas tu kalau tak ada Avenger threat event in the real world yang berlaku, contoh COVID and so on, the date won't be changed. Basically, Kevin and Bob say, fuck you, VFX artist, aku takkan tukar tarikh pun. I want this product to be done before this date. Aku macam, orang ni dia betul. So, the date yang kita semua tengok semua ni, this is the VFX artist punya deadline tau. Yep. So kau imagine, I want this fucker to be done spring 2024. Aku habis shooting on the summer of 2023. Kau ada lebih kurang 9 bulan untuk done all the color grading, all the color correction. 9 bulan tu gila babi ya. Kau tahu tak, X-Men First Class pun at least had 13 bulan of VFX. Tu pun orang menyumpah macam 13 bulan tak cukup nak buat VFX ni bro. Exactly. Kau bagi 9 bulan, fuck off lah, mati tu. Exactly. And also, Marvel suka buat tight deadline. Below daripada 12 bulan, 9 months, 6 months, 3 months, even 2 months pun macam, series ni kalau kau tak siap 3 bulan, aku balance korang tak payah kerja kita orang lagi macam. Gila. So macam, dude, be considerate. Kita orang as a fan, okay, this is just me. Aku tak kisah if the movie or series delay due to the technical aspect. Yep. Aku boleh tunggu. Bagi aku, a good product is better for you to do good product for the and right at the right time rather than you do it rush. Kau do it rushing outcome, sampah jadinya. Sampah sangat-sangat. Betul. Sebab Kevin, engkau dah kira the master of storytelling. Engkau tahu what kind of story people want. You know how to do the interconnectivity. You know how to create an emotional story. Engkau ada group of head writer yang hari-hari masuk klinik Marvel untuk bincang the script. Engkau ada 4-5 orang yang correction the script itself. For story korang dah ada. Engkau dah casting team. Sarah Feli, kau memang dah power dah. Basically kau lah master of the casting. Kau punya casting tak pernah tak salah. Itulah. Tapi kalau kau tak bayar VFX artist, filem kau tak siap lah. Filem kau tak siap. It's as simple as that. Simple as that. Kau padahal VFX artist ni a core actually, part of the very very important group. Tapi dalam Hollywood mereka dihambakan oleh studio bro. Bukan, Marvel is not the only one to do it. Semua studio, semua streaming platform sama, Netflix, Amazon Prime, semua pun sama bro. Dia orang menghambakan the ecosystem. The ecosystem.
Even aku ada baca dekat artikel The Vulture tu, Mama cakap aku lagi rela kerja VFX dengan non-Marvel movie rather than Marvel movie. Marvel movie ni macam satu neraka bagi diorang untuk bekerja. Betul bro. So macam Pasal this is the crazy. reality is kau kerja 7 hari seminggu, 64 jam total untuk 6 bulan minimum. Gila babi siap. babi. Kira macam kau tak balik rumah lah, kau tak jumpa anak isteri lah. Kau kerja 7 hari seminggu, mana kau dah cuti siap? Macam Tahu tak kau tu siap. Basically kau makan lah kat office, kau berak kat office, kau tidur kat office, kau mandi kat office. Alright guys, so dengan itu kita akan ke soalan terakhir untuk segmen ini. Dan soalan ni korang dah tanya berpuluh-puluh kali sejak awal sesi ni lagi. So soalan untuk Nazher. Apakah pendapat anda tentang pengumuman pagi ini bahawa pengarah Shang-Chi, Daniel Destin Cretton, pengarah indie sebelum ini, bakal mengarah Avengers 5, The Kang Dynasty. Serta soalan kedua ni kita kena tengok video dulu sebelum kita dapat tanya soalan kedua. So jom kita tonton klip 9 saat daripada Abang Faiji kita. Not connected to it. They have been, I think, very direct about that. I think they were. We love them. They love us. We want to find something to do together. But it's not this. Alright, so dalam klip 9 saat tu Abang Faiji telah mengesahkan bahawa dekat San Diego Comic Con bahawa Russo Brothers tidak akan kembali untuk Avengers 6 Secret Wars. So apa pendapat kau tentang Avengers 5 dan juga apa pendapat kau tentang Russo Brothers not coming back for Avengers 6. So silakan. Well, I think A5 dulu ya. Okay, sorry apa? Yang pertama soalan Dengan pasal Destin Daniel Cretton daripada Shang-Chi kepada Avengers The Kang Dynasty. Okay, honestly aku suka sangat-sangat Shang-Chi. Honestly aku memang enjoy Shang-Chi actually sebab dia punya choreography, fighting scene dia and how Daniel direct the movie is painfully crafted. I mean it's a beautifully painted tau. Sangat-sangat lawa actually. And to be honest, aku wonder what kind of action pack of Kang Dynasty that we're gonna see. Sebab kalau kau tengok Infinity War, okay, here's the thing, Russo Brothers, the way dia buat tu, fighting scene dia, nak cakap macam mana it was okay, tapi is too over saturated. Maksud aku, dia akan buat the shot banyak karakter dalam satu masa tapi in a short time. Compare dengan Daniel, dia suka buat 1v1 tapi in the long exposure. Maksudnya dia in much more detail, especially in the bus fight scene. Kau tengok macam mana jaket apa semua dia tukar, apa semua, how dia elak ni. That scene bagi aku macam lagi more authentic. And also I think this is going to be a good challenge for Daniel to do it much more Avengers scale sebab Shang-Chi only one hero. So Avengers aku wonder how dia nak buat banyak shot one by one ataupun in the group shot dia nak create maybe dia nak buat how much from 360 shot from Korean Brothers ke apa ke. Itu gonna be cool actually. And also untuk Kevin Feige, no more Russo Brothers untuk Avengers. Bagi aku it's okay sebab I mean kita dah dapat Russo Brothers daripada apa? Captain America The Winter Soldier kan? We got Civil War and we got Infinity War and Endgame. We got like 5 movie. Bagi aku Russo Brothers was a minus touch untuk phase 1, 2 and 3 tau. Diorang adalah touch the movie and become solid gold. So bagi aku give it to others is another level of challenge for the other director. So I wonder who will be direct for Secret War. Sebab Kang Dynasty I have a hope that it's going to be a very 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 good movie sebab it's going to be action packed. Sebab kau ada nama Kang tu. Aku rasa Taika. Taika. Oh, Secret War. Sudahlah, dia jadi the secret clowns. Secret clowns. The Badut Wars. The Badut Wars, bro. The Badut Wars. Beyond this, main juggling.
Apakah pendapat panelis yang lain tentang Daniel Destin Cretton bakal menjadi pengarah Avengers The Kang Dynasty? Silakan Munif. Okay. Actually macam Nazir cakap lah, we know about his prowess in like really carefully crafting fight scenes. And the way I see it juga tu lah, macam of course the final frontier for him is whether he can juggle multiple characters at once, like any self-respecting Marvel movie kan, Avengers movie. So we look back at the things we loved about macam previous Avengers movies, that a lot of the characters kind of had their moments to shine lah. So I see that once we have that, we're generally macam happy lah. Macam banyak karakter ada dia punya epic moments kan. Masa Infinity War, even macam War Machine pun scene dia kejap lah, tapi macam dia carpet bomb all the army dekat the barrier tu macam come on War Machine lah. So I think well, yeah, I also enjoyed Shang-Chi. I'm actually quite optimistic with this casting because, okay, if we talk about battle tadi, it's not just he has great care in doing battle scenes, which you can clearly see in the one-on-one and the macam bus punya fights kan, but he's also versatile enough to juggle multiple scales of fight scenes within the same movie though. You have one-on-one, Shang-Chi lawan that death dealer. And tu aku pernah cakap kat korang lah, yang dia ada that kunai punya flip dia tangkap, it feels like the knife trick macam Winter Soldier kan. So you have that style of grounded face to face macam melee going on, and then you have that whole Jackie Chan style punya bus fight and the scaffolding bila dia rumble dengan ramai orang army of the Mandarin tu. And then you have that war scene between Talo and the invading Mandarin army. So there's a bit of war in the movie though, even though that's not the strongest fight scene. And you also have like a fucking kaiju battle, again, creature feature guy, which I really like. And the score during that battle, how about that? And the new music tu. Lepas tu, he can also deal with people fighting unconventionally when barehanded Shang-Chi lawan Mandarin with the 10 rings, and how they ambil balik the rings and it became a whole different fight altogether, and how the rings were creatively used guna platform untuk dia buat jumping kick lah, and Mandarin guna the rings masuk bawah tanah and then untuk stealth attack lah, and then buat the ring Hadouken lah semua tu kan. So imagine everything that I've just mentioned tadi, it's all in the same fucking movie, which also on top of that is a very heartwarming, emotional story without mainly bad writing. So it was competently written. It has multiple scales of battles, and at the same time, tu lah. And on top of all that, when you talk about Avengers movie, you talk about the villains, kan? So how well did he redeem Mandarin? So if you want a guy who could do villains right, you know, I mean, do villains right, do actions right, multiple scale of actions. Currently, in the lineup of the MCU, I literally do not see anyone better or who has proven that they could carry all these things. And this is no exaggeration. Who we saw how Chloe Zhao failed to handle macam macam a whole macam. So dia pun lebih kurang actually it's a mini Avengers movie lah patut Eternal. So dia handle ramai orang kan, and semua orang cakap this would be better as a series sebab macam banyak sangat nak juggle, susah lah benda storyline semua kan. 9 orang, 10 orang, so, so the writing suffer a bit pasal macam yalah because of all the characters apa semua, and then I'm not even gonna discuss Taika. Lalu Sam Raimi pula, he directed okay lah a competent movie, tapi dia more tu macam horror vibe kan, which I think macam Avengers movie needs like a bigger spectacle than that lah. So I think because of his versatility, mainly because of his versatility and competence and care when it comes to action, I again really do not see in the MCU punya lineup who would be better to direct Kang Dynasty lah. I think it's a really good choice. Maybe people will think it's a gamble, but or even completely disagree. But then to you, I pose a question: if not him, then who? This is my argument. So why I think it should be him.
Kalau bukan Daniel Destin Cretton, Sudah. I think the next one would be Ryan Coogler lah. But Ryan Coogler maybe dia still nak buat filem-filem lain, dia tak nak terikat sangat Betul. dengan MCU. I think the next in line should And be then- Ryan Coogler lah. Bukan kau tengok trailer Betul, Black Ryan Panther tu kau dah Coogler. macam Betul. baik. But that's the thing. That's the thing. Bukan not to deny Ryan Coogler, but you have to say that is the Black Panther movie for Ryan Coogler is him comfortably in his elements. You know? Yeah. I mean, black culture, and you have this whole like representation thing, and you dealing with the death of someone who's actually really close to you, and it's macam korang satu cast lah, macam satu family, and you bonded together in this tragedy and everything. So although he has a lot of challenges, but he is right where he belongs. So bila buat movie Avengers, it's a completely different animal. So that's why I think, apart from finding good directors, you need versatility, and yeah, the he looks like he has versatility. So that's why I think, if not him, then who? I really think it's a good decision, and that's my opinion. Alright. Seterusnya soalan bonus tu Duan ya. Apakah pendapat kau sekiranya kita ambil pengarah-pengarah yang kita tahu boleh buat aksi ya, macam James Cameron ataupun Zack Snyder untuk James Wan. Phase 6. Ya, ataupun James Wan to do Secret Wars. Ambil nama besar terus for the biggest film of MCU. Kalau first choice aku Taika lah. Oh, Babi. tak ada. Tapi kalau serius, kalau Zack Snyder Avengers Secret Wars ataupun Michael Bay ataupun James Cameron. Dia kalau itu sebab tu dah macam terlampau besar. Atau kalau kau macam cakap dari segi skop director dalam MCU, aku rasa kalau yang boleh buat ni handle Secret War, next dia adalah James Gunn kot. James Gunn sebab dia pandai juga main dengan banyak karakter. Lepas tu each character have their time to shine. Sebab tu action pun okey apa semua. Tapi aku doubt ni lah sebab James Gunn macam dah tak nak buat dah the last gila dengan Dia nak pergi DC je bro. Dia nak buat DC, film boleh buat R-rated. Dia boleh buat R-rated bro. So kemungkinan dia tak niat tu semua. Aku rasa dia antara orang yang agak layak jugalah nak ni. Other than that, aku rasa siapa lagi ada kalau dalam SEO nya director. Aku rasa sebenarnya kau boleh bagi peluang dekat Muhammad Diab yang buat Moon Knight tu. Sebab dia pun boleh handle juga. Aku tengok macam mana the final episode, macam mana dia buat cerita tu, ada kaiju gaduh dengan semua masa action tu pun kau tengok transition dia bertukar-tukar pun menarik. Walaupun dia tak ada banyak karakter, tapi kalau aku rasa tu kalau dia beri peluang kat director TV series, aku rasa why not sebab semua orang pun start from nothing kan. Kalau ambil director yang TV series lah kan. Tapi kalau big name, kau boleh campak je siapa, James Cameron lah, Zack Snyder lah, Steven Spielberg lah, semua kau boleh campak nama je. Tapi sebab kalau kau tengok dari segi lagi dia suka ambil dia suka bagi peluang director yang dah ada job dengan Marvel, lepas tu dia bagi peluang. So itulah. Kalau bukan James Gunn ni, Ryan Coogler tu aku rasa tak ni juga. Aku rasa James Gunn boleh lah kot. Oh okay, kalau seorang lagi, kalau bukan dalam MCU, yang aku rasa yang boleh, Matthew Vaughn kalau buat aku rasa Matthew memang Vaughn smart. Kingsman 1 punya Yes. finale dalam church tu. Ha. Kalau macam tu dia buat Secret Wars. Yes. Oh, mind blown doh. Kau bayangkan kalau Matthew Vaughn pegang Secret War. Sebab apa? Macam mana Matthew Vaughn telah dipujuk oleh X-Men punya director. Patut Matthew Vaughn buat X-Men 3 tau. Dia tak nak. Dia tolak tu dapat dekat si bodoh tu. Jadi tak best. Lepas tu dia pujuk lagi. Lepas tu dia tak nak. Tapi eventually dia tewas juga. Dia buat First Class. Meletup. Meletup. Lepas tu dia buat cerita komik lain pun. Meletup. Kau bayangkan kalau dia buat Secret War. Memang respect lah. Aku suka tu Kingsman tu 2 punya finale tu, yang bila dia tag team tu, kau boleh bayang dia on tag team Kang macam tu. Style.
Yang mana yang Statesman dengan Kingsman tag team. Yang dia lawan dalam kedai burger. Yeah man. Ya tu start dengan lagu Word Up tapi version country kan. Style gila. Tu my favourite choice lah kalau ada dan Aku rasa yang paling out there would be Martin Scorsese lah. Tiba-tiba Martin Scorsese besar. Sudah buat filem. Dia kata Secret Wars. saya akan tunjukkan cara dia agar tidak jadi timpak. Macam ni lah menang Oscar. Lepas tu tak ada siapa kita tengok Secret Wars. Butuh lah Scorsese. Aduh. Yes, aku rasa Steven Spielberg will be kind of cool. George Lucas pakcik tu dah tua lah, tak payah. George Lucas Dah tu tak payah. Scorsese. tak payah. Nanti jadi macam Joker. Which is good. Which dapat 1 bilion, which menang Oscar. Tapi kita nak tengok timpak. Kita bukan nak tengok Steven Scorsese. kita bukan nak tengok mafia bergaduh kan. Nanti slow burn. Kita tak nak tengok Irishman. Malam ini kita ada 10 komen. Pertama daripada Dema yang dah tanya sejak pukul 10 malam lagi, 10.26 malam. Allah. Pada pendapat para panelis, TV series Daredevil Born Again ni diadaptasikan daripada komik yang mana? Diadaptasikan daripada komik Marvel Comics yang bernama Born Again. Born Again. Literally. You have answered your question, bro. A very dark storyline di mana Kingpin mendapat tahu identiti sebenar Daredevil ialah Matt Murdock pasal girlfriend dia Karen Page jadi prostitute, dia nakkan dadah, so dia bagi tahu kat Kingpin, and then eventually dia mati by AIDS. So it's a very very dark storyline. I don't think they will do that dalam Disney because it's R-rated. Karen Page jadi prostitute, Kingpin boleh do hell kepada Matt Murdock, bagi dia punya firm kena tarik, dia tak jadi lawyer, dia kena buang rumah, to the point that dia lawan balik lah. So it's a very dark storyline. I don't think dia akan follow fully 100% pasal it was written by Frank Miller back in the 80s. So but it's a nice title lah, The Devil Born Again, and kita dapat 18 episod. Yeah, itu yang penting. Mesti banyak cameo tu. She-Hulk banyak cameo. She-Hulk main balik. Kebanyakan The Devil cameo Spider-Man datang. Memang street level. Spider-Man, Defenders semua datang balik. Lepas tu Blade turun padang, Ghost Rider turun padang. Itu Mother's Milk, Luke Cage tu. Betul. Okay, kalau Mother's Milk jadi Luke Cage, siapa jadi Danny Rand? Takkan si bodoh tu. Kena cari yang jantan sikit lah nampak. Jadi yang jantan sikit, Mamat tu boleh belah. Nak kau tengok Mamat ni, Danny boleh lawan. Itu. Cari martial artist ya. Bukan, kalau nak jadi Iron Fist tu, dia kena pandai martial arts. Bukan aku rasa yang boleh jadi apa Danny Rand, aku rasa ni yang Yurihan. Sebab dia boleh gaduh. Jajan. Tak ada lah gerak. Aku rasa bagilah role dekat Scott Adkins tu. Dah lama dah abang tu meminta. Kesian Scott. Dia tua tu. Alright, seterusnya, apakah pendapat korang tentang director Shang-Chi yang akan directkan Wednesday? Okay, kita dah bincang tadi, so hopefully terjawab persoalan kau. Seterusnya, soalan menyimpang ya. Pada pendapat para penulis, kenapakah Putri Ghost Rider tak ada dalam Phase 5 MCU? Kita baru je namakan tadi, lagi 12 projek yang 5G lupa nak namakan. D23, so dalam 12 projek tu, which 2 dia dah namakan. Dia dah namakan She-Hulk, dia dah namakan Black Panther Wakanda Forever. So ada 10 projek yang dia lupa. Don't forget ya, the Phase 6 ni ada lagi 11 filem atau projek yang tak dinamakan. So maybe masuk Phase 6, maybe menyelit. Daripada 10 tu, 2 is gonna run this year ya. Halloween Special memang dah post production. Halloween Special Werewolf by Night dan juga Christmas Special Guardians of the Galaxy also in post production. So aku rasa hari tu 5G nak fokus lebih kepada 5 and 6. So dia tak nak bincangkan sangat benda-benda Phase 4 yang dia dah bincangkan 3 tahun lepas, dan juga masa conference call setahun lepas. So the more relevant ones would be Nova, Deadpool 3, Spider-Man 4. Yang tu aku rasa maybe dalam Phase 6. Pasal kita ada 11 lopong lagi tu. So nantikanlah September 9 dan 11 ketika Expo D23, di mana maybe Abang Faizi akan bincangkan tentang 8 projek tu yang dia lupa nak cakap. Cannot miss. Yep. Ya. Yang tu maybe ada live stream. Pasal D23 tak sehangat seperti San Diego Comic Con.
Alright, seterusnya Lucy Ons berkata, after the events of Avengers Secret Wars, dirumakan MCU akan set up the story di mana semua universe akan menjadi satu disebabkan kesan event Secret Wars tersebut dan menyebabkan new universe wujud. Battle World. Actually Secret Wars tu adalah yang menyebabkan semua universe jadi satu dunia yang dinamakan Battle World. So at the end of Secret Wars, semua dapat pergi balik dunia masing-masing. Right? Right? Munif? Dia everything will be because the remaining Avengers yang still exist who were not affected by the combining of the universes tu, depa memang lawan dengan God Doom and dia punya army untuk revert balik and restore the universe as it was lah. Betul, dia akan revert balik. Tapi memang Doom will cause the creation of Battle World lah. Tapi initially sebab dia nak selamatkan the universe from the incursions. Tapi fine, dia selamatkan the universe, kumpul semua universe yang still ada, combine jadi satu Battle World tu. Masalah dia jadi God of the Realm, dia jadi God Doom. Itulah orang yang penyelamat itulah yang sebenarnya memudaratkan. By the way, alright, nampaknya Duan terpaksa pergi dulu. Bye Duan. Kita jumpa lagi di the next session. Alright, selamat. Good night. Seterusnya aku ada lagi 6 komen to finish up the night. Fufu bertanya, agak-agak panelis sebab apa ada filem X-Men tak antara apa yang aku tulis ni? Agak-agak panelis, ada filem X-Men tak antara Fantasy Four dan Secret Wars lagi tahun tu? Kita nantikan di 23 Expo pasal ada 11 lagi projects yang tak di-announce, tapi secara logiknya lah kalau kau nak buat Secret Wars, takkan kau tak nak ada X-Men? Betul? Tak cukup lah kalau tak ada X-Men. Kau dah ada FF, kau dah ada Avengers, kau dah ada Eternals, you're just missing the X-Men to complete it all. I think that's where it will be lah. I think that's where it will be. And kalau tengok pun sekarang ni pun slow MCU tengah prep for us. So first kita dengar dalam Multiverse of Madness, second dengar dalam end of the Miss Marvel punya episode. So sebab itu yang kita terfikir, kenapa tak ada Inhuman? Kevin Feige berdendam dengan Jack Lloyd sebenarnya sebab pasal dia lah kimak dia apa benda Inhuman sial jadi macam tu. Dia berdendam sebab tu dia bersumpah dia macam ni, aku takkan buat Inhuman. Watak Inhuman aku sampah-sampah kan. Itu jadi dalam itu jadi dalam Multiverse Madness, Illuminati jadi ayam. Aku suka kalau Inhumans tak ada dalam Earth 616 pasal dendam Feige tu. Tapi kalau masa Battle World tu, kau ambil lah daripada Earth lain. Betul? I think lebih cool. Ambil daripada lain, tapi make sure they all die. Memang kan. Pasal dia benci kan, dia dendam kan. Dia akan make sure ayam mati dulu. Dia akan ayamkan Inhumans. Engkau cast balik semua watak asal reprise. Anson Mon, that girl, seorang lagi tu, kau cast semua semata-mata datang untuk satu scene je. Untuk mati. Datang dia untuk macam Dothraki lah, Game of Thrones, jadi sia-sia. Dia orang cavalry pergi dulu kan, lah tu mampus. Betul. Nak mati tu je, aku macam lah hai. Tapi, I mean, of course, the mutant will happen sebab memang back to the 2019-18, Kevin Feige did say, kita orang memang ada rancangan untuk X-Men, korang sabar je. So I think dengan mesambungkan X-Men 97 is the opening passage lah actually, opening passage for the MCU for us to be prepped for X-Men. So once the established, time tu lah sekarang dia tengah cari casting, cari writer, how to establish the first ever story. Anyway, nak tanya korang, what do you guys think Black Norman Osborn for the freshman year? Tak ada masalah pun kan? Sorry, apa soalan kau? Freshman year, Spider-Man. Black Osborn. Yeah, Norman Osborn is black if I'm not mistaken.
Basically kita orang dah cover semalam dah cover Spider-Man semalam, Freshman Year tu adalah non-canon dan di dalam Non-canon, variant universe. Ya, So pasal tak ada masalah pun kan. ada satu scene yang Norman Osborn tu dia tengah berjumpa dengan Aunt May exactly like the scene masa Tony Stark mula-mula jumpa Aunt May. So from that scene alone kau dah tahu ni dunia variant where Tony Stark tak berjumpa dengan Aunt May tapi instead Norman Osborn yang sukakan Aunt May. I mean, it's basically an extended what if episode lah. So there's no problems kalau macam Osborn tu hitam ke apa ke. I think it'll work fine. By the way, kita ada soalan ya. Was the Eternals part of the Secret Wars? I can't remember. Were they? I don't think so because okay, Secret Wars dia ada dua benda tau. Dia ada 2015 punya lah. The number one was the final incursion tu yang penting, which is between our world and the Ultimates universe. Tu ada Miles Morales benda semua tu. So that was a whole set macam Ultimates punya guys. And then masa Battle World tu itself lah, dia tunjuk variants of character lah from X-Men and Avengers apa semua. So you got the Hulk yang the leader punya version, and then you ada your old man Logan lah benda semua, and then you have Sheriff Strange, and then you have an army of Thors and all that. So and then after that it was a resolution lah. So I don't notice any Ultimates punya Eternals or even our punya Eternals, and there was no combination variant punya Eternals punya characters. So kalau ada pun it's probably in a tie-in issue that I missed out and tak baca. But in the main Secret Wars series I don't think the Eternals were involved. So memang betul lah dia tak involved in human conflict lah. Dia macam whatever. Betul. Even though universes are collapsing onto each other kan, macam whatever. Babi betul. Alright, seterusnya boleh tak ceritakan tentang komik Avengers Kang Dynasty, kisah tentang apa? Okay, so basically Avengers Kang Dynasty ataupun kadang-kadang dipanggil The Kang War adalah a 16-part comic book storyline yang berlangsung daripada Avengers issue nombor 41 sehingga 55 ketika tahun 2001 sehingga Jun 2001 sehingga Ogos 2002. So ia telah ditulis oleh Kurt Busiek dan dilukis oleh pelbagai artis ya, daripada Alan Davis, daripada Kieron Dwyer, Ivan Reis dan juga Manuel Garcia. So basically the story itu adalah tentang Kang the Conqueror, the warlord from the 30th century, pulang ke 21st century bersama anak dia Marcus dengan tujuan untuk conquer the whole planet. So walaupun Kang berjaya, dia merupakan the first villain in Marvel Comics to physically take over the world, namun eventually dia telah ditumpaskan oleh the Avengers. So dalam cerita ni agak controversial masa dia mula-mula publish pasal it was directly after 9/11, and then one of the story points was United Nations headquarters dihancurkan oleh Kang. Yes, diletupkan oleh Kang. Kemudian the entire population of Washington DC juga diletupkan. So September 11 kan New York dengan DC yang kena. So memang it was quite controversial lah. Tapi they did plan it before 9/11. So nak buat macam mana? So maybe yalah, dalam tu kita nampak Kang the Conqueror dengan anak dia the Scarlet Centurion. So aku rasa diorang akan Kang Dynasty yang filem ni akan ambil inspirasi je lah. Maybe Kang ada anak, maybe Kang tak ada anak, but it makes sense lah. Macam kau fikir Infinity War kan ending dia sedih pasal hero semua kalah. So it will be kind of cool yang Kang Dynasty ni menyebabkan kehancuran Marvel that eventually leads to the Secret War. Di mana semua multiverse dah bergabung jadi one battle world. And then it's they gonna fight be cool, together. It's gonna be super epic. It's a more larger scale than Endgame. And the best part is apa tau? The best part about Kang Dynasty is that they introduce the concept where Kang actually has herald, so to speak. Bukanlah herald, tapi dia macam dia kan keluar di announcement, any bugger who takes over land and conquers in my name will get to keep like that piece as macam jajahan. And so there are actually a bunch of villains who took up that offer, macam Atuma, which will be in Black Panther nanti tau. So I can see the plot of Kang Dynasty to how he can even make use of
maybe cool villains from phase 4, phase 5. Dia tengoklah mana yang macam fan favorite. I think here's what ni teori Brazil lah. What I think is going to happen, because we know Kang Dynasty is going to be a big war. Kang himself has his variants, and in the comics, kalau rujuk Kang Dynasty in the comics, he has villains who dia kerah untuk in his name pergi conquer, you'll be in my good graces kan. I think this is when leading up to that movie, macam phase 5 punya villain semua yang dia tengok mana yang best will probably be included dalam the lineup who will be on Kang punya side, and that's when you realize it makes sense that Thunderbolt is at the end of phase 5 that maybe as the heroes take on Kang and the variants semua, Thunderbolts will be villain lawan villain, take out the ones yang tolong conquer all these other lands. So maybe, at least that's my hope lah. That'd be cool to see, man. Cool. So phase 5 dengan phase 6 akan sambung lah kalau Thunderbolts tu still around dalam phase 6. Because they have to be around in phase 6. Thunderbolts is the last movie of phase 5. Why? Yeah. It's the last movie of phase 5. Yes. So I can see the setting that up lah. I think they're setting that up. Betul. Seterusnya Bucus bertanya, dalam komik-komik ada big war lain ke selain Secret War? Okay, macam ni lah. Secret War tu pada tahun 1985 was the first comic book crossover in the whole US comic book industry. Lepas tu bila dia perasan benda tu buat duit, 12 isu tu buat duit, dia macam setiap tahun lah kita nak buat crossover. So ada banyak bro. Age of Apocalypse pun ada. Every year lah macam tahun ni adalah Avengers versus X-Men versus Eternals, AXE. So some of the more famous one is obviously you have your Civil Wars, which is on a bigger scale in the comics, and then you have your Annihilation Wave, Annihilation War, and then you have War of Kings, Realm of Kings. So semua ni is like universes fighting each other, and then you ada punya Cancerverse punya war tu, which was quite cool juga. Ya, dan kita ada Annihilation. Memang ada banyak. Setiap tahun Marvel akan work towards multiple crossover. Contohnya dekat San Diego Comic Con, dia orang cakap tentang The Dark Web, di mana X-Men dengan Spider-Man dengan Carnage akan bergabung untuk lawan each other. So, macam jadi pasal untuk X-Men. Civil War pun dah jadi 2 kali. Tu tak campur Civil War 1, Civil War 2. Betul. Avengers versus X-Men. And dulu one of the more interesting things apa yang dia buat that Axis. The Axis where there's some fucked up cosmic thing happened, I think related to the death of the Watcher tu. Jadi yang baik dia macam yang baik jadi jahat, yang jahat jadi baik. Dia personalities flip. I think it was Axis tak silap. Yeah, there was so tiba-tiba Sabertooth jadi good guy lah apa semua lepas tu. Anak Red Skull kan, she did something with the cosmic cube. She did. Yes. Dia pergi pakai the cosmic cube tu orang semua dia axis lah. You flip on your axis tau. Satu tajuk dia axis. So dia jadi tidak kesian lah tengok Sabertooth jadi orang baik lah apa semua. Kelakar. Alright, seterusnya Ahmad Nasrah bertanya, tapi dalam LOKI, He Who Remains cakap kalau dia tak jaga secret timeline, nanti variant Kang yang lain bergaduh dan akan ada Multiverse War. Adakah nanti ikut storyline tu? Yes, basically He Who Remains was talking about Secret Wars. That's what he is referring to. The Multiversal War is effectively Secret Wars. Sebab apa ni macam dia cakap jugalah, basically memang every variant tu ada role masing-masing. So bila kau taking out of kau taking out of thing that not supposed to be took. So the shit so happen lah. Semua ni salah Sylvie lah. Babi. Sylvie lah, emo. Alright, kita ada 6 last questions untuk mereka yang terpaksa pergi kerja, silalah tidur dulu, esok boleh tengok lagi BuzzPop, don't worry. Alright, Fadirul Rosli bertanya, Sony tak hantar ke produk ke SDCC? Soalannya Sony nak hantar apa ni? Nak hantar El Muerte, nak hantar Madam Web. Sampah-sampah. Dia nak hantar First Look of Raven, The Animal Hunter, The Animal Lover, Animal Lover. Sony tak berani turun padang pasal dia takut kena marah dengan 7,000 fans di Hall H San Diego. That's why dia tak turun padang.
Okay, fifth question. Panelis rasa 18 episod Daredevil tu diorang akan buat seminggu 2 episod atau kita hadap je sepanjang 4 bulan? Hadap Most je. likely Most likely 4 bulan. hadap. Most Most likely it'll be 18 weeks in a row. Yeah. Nick, kau tahu tak kenapa 4 bulan? Kenapa? Sebab 4 bulan tu dia nak kerah VFX untuk siapkan apa yang projek lain. Mampus. Aduh, yelah, dia tak boleh buat laju-laju je. VFX Tak akan boleh. marah. Yeah, alright. So yang ni pun kita dah jawab ya. Armor Wars. Okay, sorry. Ahmad Nasar bertanya, Armor Wars ni jalan cerita dia pasal apa ya dalam komik? Okay, so basically sometime in the 80s dia ada Armor Wars 1 dengan Armor Wars 2. Ya, aku ingat Armor Wars 1 lah. Basically Tony Stark realize yang produk dia ataupun teknologi dia telah di copy paste oleh kompetitor dia seperti Hammer Industries dan lain-lain. So dia fighting against everybody else to try and get his technology back. So dalam MCU akan lain sikit pasal dia dah mati. Most likely it'll be War Machine dan juga Ironheart that is trying to get back Tony Stark's technology. Kalau kau tengok berapa teruknya, sekarang DODC pun ada teknologi Tony Stark dalam Miss Marvel tu. Dia punya ray lah, dia dah curi teknologi. So make sense lah kalau War Machine nak tarik balik semua supaya Stark Industries je yang akan ada teknologi dia. So most likely itu adalah plot utama dia. Expect Justin Hammer to come back and then beberapa Iron Man villains lah. Yeah. Alright, third last question. Lumah Hakim bertanya, Panelis rasa MCU akan introduce tak Earth 1610 iaitu the Ultimate Universe untuk Secret Wars? I don't think so. Unless anytime in Phase 5 and Phase 6 ada the Ultimates ataupun the Ultimate Universe tak masuk otak tiba-tiba kau nak introduce. I think it will be any other Earth. Apa pendapat kau, Munif, sebagai seorang yang dah baca Secret Wars? Sebab the thing about Secret Wars that final epicnya incursion is that, okay, the cerita pasal incursion kita cerita sikit lah pasal ni is that neighboring parallel universes start to collide into each other tau, which relates to Doctor Strange Multiverse of Madness lah. Kan dia kata bila depa duk transverse the dimension banyak sangat, the boundaries between dimensions jadi porous tau. So dia makin lama porous bila the boundary tu koyak, so orang duk travel in between banyak sangat, tu dia akan tercombine lah. And combine bukan combine lah, macam combine dua-dua nanti hancur tau. So that was because panjang cerita, but it was happening lah, banyak neighboring universe duk collide. So geng-geng heroes and villains yang dah biasa travel between multiverse dia pun terkejut sebab ada some destination, some dimensions dah tak ada pasal apa kan. So because it's collapsing onto each other. Okay, so yang again relate balik to Multiverse of Madness, the Cabal juga, the Illuminati, depa pun in wanting to deal with this issue, dia pun nak cari solution tapi tak jumpa. So in the meantime, untuk slow down the incursions memang kejam apa yang Illuminati buat. They pun with the help of Richard, Sabon dan semua, all these brilliant minds, they found out a way how to eliminate a neighboring universe sebelum crash dengan kita. So the Illuminati, so dia hancurkan Ultimate Universe untuk selamatkan Marvel Universe. No, not yet. Dia hancurkan other universes macam threatening untuk jadi incursion with us lah. So the Illuminati, these are the good guys tau. Dia macam going around just destroying universe, tapi macam kononnya very regrettable, while Richard semua tengah cari a more permanent and a more humane solution. Tapi solution tu macam tak jumpa, tak ada siapa pernah deal ni. In the meantime, let's eradicate this universes sebelum dia terlanggar gitu tau. So memang survival of the fittest lah. So what happened was that, why is the Ultimate Universe ni penting? Because the guys in the Ultimate Universe also figured out about incursions. As what they pun do research what the fuck is happening, and the guys in the Ultimate also find out that our fucking Illuminati has been going around destroying other universes to save our own ass. So bila dah tinggal the 616 and the Ultimates, the last two yang nak crash to each other, before crash tu jadi, we just went out and fought each other tau, heroes and villains on both sides, macam wah lawan tengok siapa jadi last universe standing. So
like I said, why the Ultimate Universe was important, because that final showdown tu lah, that two desperate universe trying to survive, macam lawan each other, heroes ke villains ke whatever kan, to stay alive. Tapi in the middle of all that, Doom pula dia seorang-seorang pergi sampai the edge of the universe. They actually trick the Beyonders untuk dapatkan a concentration of all mereka punya powers. Using that, even tak ada Infinity Gauntlet pun, kau dapat harness powers from the Beyonders. So that's when dia, okay, let me just save everything before the whole world macam collapse. So benda-benda yang still tinggal in the universe ni dia ambil sini combine jadi a single world. Itulah Battle World. So in a way dia selamatkan the 616 and the Ultimates punya universe in a way, tapi dia cipta this whole new Battle World where cun-cun dia pula jadi god kat universe ni. So basically tarik rambut dalam tepung. Macam tu lah. Basically dia sambil-sambil nak selamatkan universe sendiri, tapi dia dapatkan self gain punya benefit. Akulah jadi raja universe baru. So kalau cakap pasal Ultimates, that's why I think I can also see how they can make do without the thing lah. Sebab aku punya teori pun is, I think they're gonna show the multiverse travelling Kang yang akan menyebabkan incursions. So maybe masa nak stop the incursion, so it'll be just them battling Kang lah, instead of macam tunjuk the Ultimate Universe is the last one to collide with us. They could go by that route juga. But it's a possibility because they were integral. They were the last universe standing with 616 before Battle World was formed, before the Secret Wars to officially started. Okay. Munif, since Munif, aku nak start baca 85 punya Secret War. Dia tak ada kaitan dengan 2015 punya kan? No. It's a different Secret War. Yeah. Dia nama dia sama, but it's a different thing. But both are classics. Both are classics. Yeah. Kalau tak ada the first Secret War, we will never have crossovers ever. Kan? Yang kelakar ni Secret War tu buat pun pasal nak jual toys je. Itu tapi memang best. Orang berminat bila crossover ni. Alright, seterusnya Blue Horse bertanya, so maknanya dia jadi macam Crisis X dalam DC series ke? Lagi besar bro. Lagi besar. Yeah, it's the end of everything. Every universe, every variant, every macam little branch out timeline semua. Lepas tu aku rasa Faiji cakap, okay saya nak cuti 5 tahun. Tak ada filem-filem dah lepas ni. Saya nak cuti 5 tahun. Seterusnya Sifudin bertanya, agak-agak Council of Riches akan ada tak dalam MCU? I think we will only know lepas kita tengok the first Fantastic Four film. Betul. But it will be kind of cool untuk ada Council of Riches because they are quite integral kepada storyline tu juga. I think I would love to see Council of Riches. Alright, second last question. Pada pendapat korang, adakah OG Avengers macam Tony Stark, Robert Downey Jr. dan juga Chris Evans Captain America akan buat kemunculan semula dalam Avengers Secret Wars? Aku cakap bukan tu je bro. Maybe Venom pun join. Maybe Carnage pun balik. Maybe Miles Morales daripada kartun tu datang jadi live action. Anything is possible bro. Anything is possible. Secret Wars. Multiverse War bro. Anything is possible. Maybe Spider-Pig tu pun datang. Apa dah nama dia? Spider-Pig. Spider-Ham. Maybe Spider-Ham pun terpadang. Macam tu lah banyak. Alright, final question Kenapakah San Diego Comic Con tak ada live stream? Jawapan dia simple bro. Exclusivity. Betul tak nak masuk dalam Dewan H tu? Dewan H tu dewan terbesar dekat San Diego Comic Con tu. Imagine tempat tu ada Dewan A sampai H. So H tu yang hujung sekali, tu dewan terbesar, boleh fit 7,000 orang. Kau nak masuk hall H tu, kau kena line up semalaman before. So imagine kalau aku tidur kat luar dewan tu, 7,000 orang tidur kat luar dewan tu, tunggu nak masuk dalam dewan tu. Lepas tu tiba-tiba aku boleh main atas phone aku je dekat YouTube. Tak aci lah. So dia nak bagi exclusivity untuk 7,000 orang yang rela line up berhari-hari nak tengok panel yang sanggup berkemah. Yang sanggup berkemah dekat line H tu.
Yes, dalam panas, dalam hujan diorang rela berkemah. So that's why exclusivity SDCC takkan live stream. So the only juga at the same time studios pasal dia tahu 7,000 orang ni rela line up, sebab tu diorang belanja dengan benda-benda eksklusif. Macam trailer-trailer yang korang tak dapat tengok lagi. Tapi tunggulah eventually by Christmas ataupun Hello Thanksgiving ataupun by Super Bowl, semua benda ni akan eventually ditunjuk juga. Cuma kita tak line up berjam-jam, so that's why kita tak dapat tengok. Kira dia yang tengok awal tu kira beruntung lah. Apa dia kira penat dia orang tu berbaloi. Yes. Macam itulah. Alright, so semoga terjawab semua soalan korang. Terima kasih kepada semua orang yang setia menunggu ya. Terima kasih. Kita orang memang thankful yang korang setia nak dekat 4 jam korang menonton kita orang berceloteh ni. Thank you. Juga. Aku berterima kasih kepada para panelis kita yang setia setiap minggu seperti Nazher daripada Screenbite dan juga Munif Malek, panelis baru kita yang dulu komen-komen banyak tapi sekarang dia dah jadi panelis. So thank you guys for watching. I am very thankful untuk korang punya support. Kita pun sekarang pun nak dekat 5,000 subscribers dah. So thank you guys. Hopefully kita boleh grow lagi besar. So kalau korang suka konten BuzzPop, bagi tahu lah member dalam Telegram, dalam Facebook, dalam WhatsApp. Subscribe kepada kita, like, follow dan share. Aku rasa itu saja untuk malam ini guys. Terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom untuk negara. Alright. Good night guys. So minggu depan aku rasa kita tak banyak show. So hari Isnin dengan hari Selasa je akan ada bincang. And then hari Isnin, hari Rabu dan hari Selasa tu kita ada Agent Ali musim 3 episod 6 pasal abang pergi ke Penang weekend ni. So hari Ahad tak boleh buat live stream. Alright guys, so that's all for tonight. Majulah fandom untuk negara. Thank you guys. Goodbye. Bye. Ciao.